Selamat datang ke penerokaan kita hari ini. Kita akan mendalami bab 1, warisan negara bangsa. Kita akan tengok macam mana konsep negara bangsa ni bukan saja wujud tapi berkembang, kan? Terutamanya zaman Kesultanan Melayu Melaka. Ya, tepat sekali. Kita akan lihat macam mana asas dia tu sebenarnya dah ada dari kerajaan-kerajaan awal lagi. Macam Funan, Champa, Sriwijaya. Yang kemudiannya diwarisi, digilap lagi oleh Melaka. Jadi satu legasi kenegaraan yang menariklah untuk kita kupas. Okey, jom kita mulakan dengan bab 1.1, latar belakang negara bangsa sebelum kedatangan Barat. Jadi, nampaknya idea negara bangsa ni bukan benda baru lah ya kat rantau kita. Sememangnya, bukti-bukti menunjukkan kerajaan macam Funan, Champa dan terutamanya Sriwijaya memang dah ada ciri-ciri asas negara bangsa ni. Ada 4 elemen penting yang kita boleh nampak. Pertama, mesti ada raja. Dia tonggak utama, dibantu pembesar. Kadang-kadang, kedudukan raja ni dikaitkan dengan kesucian atau dewa kan, untuk kuatkan kuasa dia. Oh, macam tu. Selain raja, Keduanya undang-undang. Mesti ada peraturan. Untuk apa? Untuk pastikan kesejahteraan rakyat dan jadi panduan pentadbiran. Macam kat Majapahit, dia ada undang-undang Kutara Manawa. okey. Ketiga, wilayah pengaluh. Kawasan mana raja tu berkuasa dan rakyat kat situ terima dia. Contohnya, Funan tu pengaruh dia dari Sungai Mekong sampai Segenting Kra. Luas juga tu. Hmm. Yang keempat, Keempat, rakyat. Mesti ada penduduk yang setia pada raja. Kesetiaan ni bukan cakap kosong tau. Macam kat Sriwijaya, ada bukti upacara persetiaan inskripsi Telaga Batu tu. jadi dalam banyak-banyak kerajaan awal ni, Sriwijaya lah yang paling penting ya dalam mewariskan ciri-ciri ni ke Melaka nanti. Boleh dikatakan begitu. Sriwijaya main peranan besar lah dalam kesinambungan ni. Dia macam kumpulkan dan kukuhkan apa yang ada sebelum tu, sebelum Melaka ambil alih. Faham. Baik, sekarang kita masuk bab 1.2, ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka. Macam mana Melaka ambil asas-asas tadi tu dan perkasakan lagi. Melaka ni dia bukan setakat warisi, dia tambah baik lagi. Kita boleh nampak 6 ciri utama yang sangat jelas dekat Melaka. Pertama, kerajaan. Mesti ada pemerintah. Dulu raja, lepas Islam datang jadi sultan. Pemerintah tertinggi tapi tak sorang-sorang lah. Ada sistem pembesar 4 lipatan bantu dia. Okey, sistem pembesar tu nanti kita sentuh lagi ya. Yang kedua, Kedua, rakyat. Penduduk yang tinggal dalam wilayah tu dan taat setia pada sultan. Kena patuh undang-undang. Rakyat Melaka ni ada orang Melayu, ada orang laut, ada yang merdeka, ada yang jadi hamba. Ketiga, Kedaulatan. Ini penting. Lambang kekuasaan tertinggi sultan. Hak mutlak dia untuk kawal rakyat dan wilayah. Kuasa dia tak boleh dipertikaikan lah kiranya. dan kedaulatan ni diiktiraf dari luar juga kan? Ya, betul. Macam dinasti Ming kat China tu, dia iktiraf kedaulatan Melaka. Pengiktirafan luar ni, dia macam sahkan status Melaka sebagai negara bangsa yang bebas dan berwibawa. Okey, dah 3. Keempat, Keempat, wilayah pengaruh. Kawasan pemerintah Melaka ni luas tau. Merangkumi semenanjung Tanah Melayu, pantai timur Sumatera. Macam mana dapat? Ada 3 cara. Penaklukan, naungan dan juga perkahwinan. menarik tu cara dapat wilayah bukan perang saja. Ya, diplomasi pun kuat. Kadang-kadang negeri lain rela bernaung bawah Melaka sebab Melaka kuat, boleh bagi perlindungan. Ada juga kahwin politik antara kerabat diraja. Okey, kelima, Kelima, undang-undang. Melaka ada undang-undang bertulis yang mantap. 2 yang utama, Hukum Kanun Melaka dan Undang-Undang Laut Melaka. Ini tunjuk sistem perundangan yang dah maju. dan yang terakhir, keenam, Keenam, lambang kebesaran. Ini simbol identiti dan keistimewaan sultan. Macam adat istiadat, warna kuning diraja, nobat, regalia, cok mohol sultan. Semua ni kuatkan lagi kedaulatan sultan tu. Baik, kita teruskan ke bab 1.3, keunggulan sistem pentadbiran dan undang-undang. Tadi dah sebut sikit pasal sistem pembesar 4 lipatan.
Boleh terangkan lebih lanjut tak keunggulan sistem ni? Boleh, boleh. Sistem pembesar empat lipatan ni memang tulang belakang pentadbiran Melaka. Dia sangat tersusun, ada hierarki yang jelas. Ke atas sekali Sultan. Di bawah Sultan ada 4 pembesar utama. Bendahara, penghulu bendahari, temenggung dan laksamana. Masing-masing ada tugas dia. Bendahara tu macam Perdana Menteri lah. Ketuk pentadbir, penasihat Sultan. Okey. Penghulu bendahari jaga harta benda, hasil kerajaan, macam Menteri Kewangan. Temenggung jaga keamanan dalam negeri, macam Ketua Polis. Laksamana pula jaga laut, pertahanan, macam Panglima Tentera Laut. Bawah mereka ni ada lagi pembesar-pembesar lain. Jadi, sistem ni pastikan pentadbiran berjalan licin dari pusat sampai ke peringkat jajahan atau daerah. Sangat cekap untuk zaman tu. Wah, memang teratur betul. Dan tentang undang-undang bertulis tu pula, Hukum Kanun Melaka dan Undang-Undang Laut Melaka. Apa yang buat dia unggul? Keunggulan dia terletak pada skop dia yang luas dan pelaksanaan dia. Hukum Kanun Melaka tu, dia ada 44 fasal. Banyak tu. Dia cover macam-macam benda kat darat. Jenayah, curi, bunuh, tanggungjawab sultan dan pembesar, hal kekeluargaan, kahwin cerai, sampai ke hal ekonomi pun ada. Riba dilarang. Sangat komprehensif. Kalau Undang-Undang Laut Melaka? Yang tu pula fokus kat laut. Sesuailah dengan Melaka sebagai kuasa maritim kan. Dia sentuh pasal peranan nahkoda kapal, peraturan pelayaran, jenayah atas kapal, sistem cukai kat pelabuhan. Kedua-dua undang-undang ni bila dilaksanakan, dia menjamin keamanan dan keadilan. Peniaga rasa selamat nak datang Melaka, rakyat rasa terbela. Ini menyumbang besar pada kemakmuran Melaka. Okey, menarik sangat. Sekarang kita ke bahagian akhir. Bab 1.4. Peranan pemerintah dan rakyat. Macam mana pula hubungan antara dua golongan ni di Melaka? Hubungan pemerintah dan rakyat di Melaka ni, dia unik sikit. Dia berdasarkan konsep timbal balik. Maksudnya, saling bergantung antara satu sama lain. Asas dia ialah konsep wak adat. Pernah dengar kan? Perjanjian yang kononnya berlaku antara Sangsa Purba, wakil golongan raja, dengan Demang Lebar Daun, wakil golongan rakyat. Macam dalam sejarah Melayu tu. Ya, wak adat. Apa isi penting dia? Intipati dia mudah je. Rakyat berjanji akan taat setia kepada raja dan keturunan dia. Tak akan derhaka. Manakala raja pula berjanji akan memerintah dengan adil, tak akan zalimi atau aibkan rakyat dia. Kalau mana-mana pihak langgar janji ni, dikatakan akan kena, itulah, atau balasan lah. Jadi, ini macam satu kontrak sosial awal yang ikat kedua-dua pihak. Jadi, apakah peranan spesifik golongan pemerintah, sultan dan pembesar ni? Okey, Sultan sebagai ketua, peranan utama dia menaungi dan melindungi rakyat serta keseluruhan kerajaan. Dia kena jaga keselamatan, wujudkan perpaduan. Dia juga bertanggungjawab untuk kemakmuran negeri. Dan dialah yang perkenalkan undang-undang. Pembesar pula, tugas dia bantu Sultan lah. Jaga keamanan kawasan dia, kutip hasil atau cukai, sediakan tenaga tentera kalau Sultan panggil berperang. Dan rakyat pula. Apa peranan golongan di perintah ni? Rakyat atau golongan di perintah ni, peranan utama dia ialah taat setia. Kena patuh arahan pemerintah, tak boleh derhaka. Kena hadir majlis-majlis umum macam pertabalan atau sambutan. Selain tu, mereka juga sumbang tenaga untuk kerja awam macam bina istana, gotong royong atau jadi askar bila ada kerahan tenaga. Rakyat ni terdiri daripada macam-macam lapisan. Peniaga, petani, tukang, nelayan dan juga golongan hamba. Jadi secara keseluruhannya, kita dah lihat bagaimana warisan negara bangsa ni dah ada akarnya sejak zaman kerajaan awal lagi di alam Melayu. Kemudiannya ia berkembang dengan begitu pesat dan tersusun rapi di bawah Kesultanan Melayu Melaka dengan ciri-ciri yang jelas. Ada kerajaan berdaulat, ada rakyat yang setia, wilayah pengaruh yang luas, undang-undang yang mantap dan juga lambang-lambang kebesaran. Hukum Kanun Melaka dan Undang-Undang Laut Melaka yang komprehensif. Dan jangan lupa, hubungan timbal balik yang unik antara pemerintah dan rakyat berasaskan wak adat tu. Semua elemen ni bergabung, menyumbang kepada kegemilangan dan kestabilan Melaka sebagai sebuah empayar. Warisan ini
sistem kenegaraan yang matang ini yang sebenarnya jadi asas penting kepada konsep negara bangsa di rantau kita. Jauh sebelum pengaruh barat datang dengan kuat. Jadi pemahaman tentang warisan ni saya rasa masih relevan sampai hari ini untuk kita hargai asas pembinaan negara kita sendiri. Semoga perkongsian ini memberi manfaat kepada anda semua. Jumpa lagi dalam episod seterusnya. Selamat datang semua ke sesi kita hari ini. Kita nak bincang satu topik yang agak penting ni, iaitu nationalism. Betul tu. Kita akan lihat macam mana semangat cinta pada bangsa dan negara ni boleh muncul dan berkembang, terutamanya kita rujuk pada apa yang anda belajar dalam Sejarah Tingkatan 4 bab 2. Ya, kita akan cuba fahamkanlah nadi di sebalik gerakan ni. Dari barat sampailah ke tempat kita sendiri. Okey, jom kita mula. Sekarang mari kita bincangkan bab 2.1 tentang maksud sebenar nasionalisme ni. Apa dia sebenarnya? Nasionalisme ni pada asasnya dia membawa maksud perasaan cinta yang kuat, yang mendalam terhadap bangsa dan negara. Cinta saja ke atau ada lebih lagi? Dia lebih dari itu. Ia juga satu gerakan, satu usaha untuk menuntut kebebasan. Kebebasan dari apa tu? Sama ada kebebasan politik, ekonomi atau sosial, terutamanya lah daripada cengkaman kuasa asing. Ada seorang pemikir ni, Hans Kuhn. Dia kata, nasionalisme ni kesetiaan mutlak seseorang tu hanya pada negara bangsa dia. Itu je. Okey, jadi memang kuatlah penekanan pada negara bangsa tu. Sekarang mari kita bincangkan bab 2.2. Macam mana pula idea ni berkembang di barat? Rasanya lain sikit kan cerita dia kat sana? Betul. Di barat, dia banyak tercetus sebagai penentangan terhadap raja yang berkuasa mutlak. Raja yang absolut lah kiranya. Maksudnya rakyat lawan raja dia sendiri. Lebih kurang macam tu. Contoh paling jelas, Revolusi Keagungan tahun 1688 di England. Masa tu, rakyat dan ahli parlimen tentang Raja James II. Kenapa diorang tentang Raja James II? Sebab raja ni dia cuba belakangkan parlimen, buat keputusan sendiri je. Jadi, hasil revolusi ini, lahirlah sistem raja berperlembagaan. Raja ada, tapi kuasanya terbatas oleh perlembagaan dan parlimen. Oh, dan ada Bill of Rights juga kan? Ya, betul. Bill of Rights ni digubal untuk jamin hak parlimen dan juga hak rakyat. Tokoh macam John Locke lah yang banyak perjuangkan idea ni. Okey, England dah. Lepas tu? Lepas tu, kita ada Revolusi Amerika, 1776. Yang ni rakyat Amerika tentang penjajahan British. Isu utama dia pasal cukai. Yang no taxation without representation tu kan?
Tepat sekali. Tak nak bayar cukai kalau tak ada wakil dalam Parlimen British. George Washington jadi pemimpin utama dan akhirnya Amerika merdeka. Satu lagi yang besar, mesti Revolusi Perancis, 1789. Ya, yang ni memang gegar satu Eropah. Rakyat Perancis bangkit tentang Raja Louis ke-16 yang dianggap otokratik, boros, tak peduli rakyat. Kejatuhan penjara Bastille tu jadi simbol penting lah. Akhirnya Perancis jadi sebuah republik. Jadi jelaslah kat Barat, puncanya banyak pasal hak rakyat lawan pemerintah sendiri. Sekarang mari kita bincangkan bab 2.3. Dah tengok Barat, kita ke Asia pula. Macam mana perkembangan nasionalisme kat sini? Mesti lain kan acuannya? Sangat berbeza. Dekat Asia ni, corak utama dia ialah anti penjajahan. Lawan kuasa Barat yang datang jajah. Contohnya? Macam di India, penentangan terhadap British tu dah lama, tapi dia memuncak lepas dahagi India tahun 1857. Lepas tu muncul Mahatma Gandhi kan? Ya, Mahatma Gandhi. Dia bawa falsafah perjuangan yang unik, Satyagraha. Maksudnya berpegang pada kebenaran, lawan tanpa kekerasan. Sangat berpengaruh. Dan dua, pengaruh kuasa asing yang makin kuat kat China. Siapa tokoh penting kat China? Dr. Sun Yat-sen. Dia bawa idea 3 prinsip rakyat. Nasionalisme, demokrasi dan kebajikan sosial. Perjuangan dia berjaya jatuhkan dinasti Manchu tahun 1911, China jadi republik. Menarik. Ada lagi contoh di Asia, kawasan lain? Ada. Kalau kita tengok dunia Islam, khususnya Empayar Uthmaniyah dan Mesir, muncul gerakan Islah. Apa tu gerakan Islah? Ia satu gerakan pembaharuan Islam. Tokoh macam Syed Jamal Al-Din Al-Afghani dan Syekh Muhammad Abduh. Diorang seru umat Islam bersatu idea pan-Islamisme untuk lawan pengaruh dan dominasi Barat. Jepun pula macam mana? Diorang tak kena jajah kan? Jepun ni kes unik sikit. Diorang tak kena jajah sebab diorang cepat bertindak. Maharaja Mikado Meiji mulakan pemulihan Meiji. Maksudnya? Dia modernkan Jepun ikut acuan Barat, industri, tentera, pendidikan, tapi tujuan utama dia supaya Jepun cukup kuat untuk elak penjajahan Barat. Dia bangkitkan balik semangat Bushido, etika pahlawan samurai itu, untuk kuatkan jati diri bangsa. Bijak juga strategi diorang. Sekarang mari kita bincangkan bab 2.4. Kita dah dekat sikit dengan rumah ni, Asia Tenggara. Apa cerita nasionalisme kat rantau kita? Kat situ, coraknya agak seragam lah, iaitu perjuangan lawan penjajah Eropah. Macam di Filipina. Ya, di Filipina, tokoh awal dia Jose Rizal. Dia tak angkat senjata, tapi dia guna novel Nolimi Tangere tu untuk kritik dan sindir penjajah Spanyol. Tapi lepas dia dihukum mati, perjuangan jadi lebih radikal, bersenjata, dipimpin oleh Andres Bonifacio dan Emilio Aguinaldo. Jiran kita Burma atau Myanmar? Di Burma, yang menariknya, golongan Sami Buddha dan golongan pelajar universiti yang jadi pelopor awal. Diorang mulanya tuntut Burma dipisahkan dari pentadbiran British India. Lepas tu baru perjuangan untuk merdeka penuh dari British. Okey, Vietnam? Vietnam lain sikit. Diorang lawan Perancis. Perjuangan kemerdekaan diorang banyak dipimpin oleh Ho Chi Minh dan dikaitkan kuat dengan ideologi komunis. Indonesia pula macam mana? Lawan Belanda kan? Betul, lawan Belanda. Tokoh paling utama tentulah Sukarno. Dia tubuhkan Parti Nasional Indonesia atau PNI. Satu peristiwa penting kat Indonesia ialah Sumpah Pemuda tahun 1928. Apa yang penting sangat pasal Sumpah Pemuda ni? Ia satu ikrar oleh pemuda dari pelbagai suku kaum kat Indonesia, Jawa, Sumatera, Borneo, semua untuk bersatu bawah satu tanah air, satu bangsa dan satu bahasa, iaitu Indonesia. Ini langkah besar ke arah pembentukan identiti nasional. Tinggal satu negara je yang macam lain sikit, Thailand. Ya, Thailand atau Siam masa tu. Dia unik sebab berjaya kekalkan kemerdekaan, tak dijajah secara langsung. Macam mana dia buat? Hasil kebijaksanaan raja diorang, terutamanya Raja Mongkot dan anak dia, Raja Chulalongkorn. Diorang cepat-cepat jalankan pemodenan, pentadbiran ekonomi dan sosial. Jadi kuasa Barat tak ada alasan kukuh nak masuk campur dan jajah. Sekarang, mari kita bincangkan bab 2.5. Kita balik ke negara kita pula. Kesedaran nasionalisme kat tanah Melayu ni, adakah ia benda baru abad ke-20 atau dah ada bibit-bibit awal? Sebenarnya, kalau kita nak cakap pasal semangat menentang kuasa asing tu, akarnya dah lama ada kat sini. Walaupun perkataan nasionalisme tu mungkin belum diguna pakai secara meluas lah.
Contoh awal macam mana tu? Kita boleh tengok usaha Sultan Mahmud Shah, Sultan Melaka terakhir tu, yang berkali-kali cuba nak rebut balik Melaka dari tangan Portugis. Itu dah satu bentuk perjuangan untuk tanah air. Ada lagi. Ada perjuangan Sultan Abdullah Mukarran Shah dari Kedah yang cuba tuntut balik Pulau Pinang daripada Syarikat Hindia Timur Inggeris, SHTI. Dan jangan lupa penentangan tokoh-tokoh tempatan terhadap campur tangan British pada abad ke-19. Macam siapa tu? Macam Penghulu Dol Said, Datuk Maharaja Lela, Datuk Bahaman, Tok Janggut. Perjuangan mereka menentang British tu, walaupun bersifat setempat, ia adalah asas kepada kesedaran untuk mempertahankan hak dan kedaulatan bangsa. Sekarang mari kita bincangkan bab 2.6. Jadi, kita tahu dah ada penentangan awal, tapi apa faktor-faktor yang buatkan gerakan nasionalisme ni jadi lebih bersemarak dan tersusun di tanah Melayu, terutamanya pada awal abad ke-20? Ada beberapa faktor penting yang saling berkaitan. Boleh dikatakan ada 6 faktor utama lah. Okey, apa yang pertama? Pertama, peranan agama. Idea gerakan Islah, gerakan pembaharuan Islam dari Mesir tu, dibawa balik oleh pelajar-pelajar kita yang belajar kat sana. Ini buka minda orang Melayu tentang kemajuan dan menentang amanan kolot serta penjajahan. Kedua, Penulisan kreatif. Novel, puisi, cerpen. media cetak mesti main peranan juga kan? Ya, itu faktor ketiga. Kemunculan akhbar dan majalah. Ini jadi platform untuk bincang isu-isu bangsa, ekonomi, pendidikan, politik. Keempat, Sistem pendidikan, penubuhan madrasah yang bawa idea Islah, sekolah Melayu dan terutamanya penubuhan Maktab Perguruan Sultan Idris atau SITC di Tanjung Malim. apa istimewanya SITC ni? SITCD bukan setakat lahirkan guru. Ia jadi macam pusat pemikiran orang Melayu. Pensyarah dan pelajar dia kaji sejarah, bahasa kesusasteraan Melayu. Ini membangkitkan kesedaran tentang kegemilangan masa lalu dan nasib bangsa masa kini. Semangat kebangsaan tu disemai kat sini. Okey, dah 4. Lagi 2? Kelima, kemunculan golongan intelektual. Ada kaum muda lepasan Timur Tengah macam Syed Sheikh Al-Hadi, ada lepasan Inggeris, ada lepasan Melayu dari SITC. Mereka inilah yang jadi penggerak utama. Dan yang terakhir? Keenam, pengaruh luar. Kejayaan Jepun kalahkan Rusia tahun 1905 tu buka mata orang Asia. Orang Asia boleh kalahkan kuasa Eropah. Lepas tu, Revolusi Cina 1911, gerakan Pan-Islamisme, perjuangan Mahatma Gandhi di India, kebangkitan di Indonesia dan Filipina, semua ni bagi inspirasi ke orang tanah Melayu. Sekarang, mari kita bincangkan bab 2.7. Bila dah ada faktor-faktor pendorong ni semua, macam mana pula semangat nasionalisme ni disalurkan? Melalui cara apa ia berkembang? Ia digerakkan melalui, boleh kata, 3 saluran utama lah. Apa dia tu? Pertama, melalui peranan golongan intelektual tu sendirilah. Kita boleh bahagikan kepada beberapa kumpulan. Ada kaum muda yang berpendidikan agama dari Timur Tengah. Mereka guna wadah gerakan Islah, terbitkan majalah macam Al-Imam untuk sebar idea pembaharuan. Selain kaum muda, Ada golongan lulusan Inggeris, contohnya dari Maktab Melayu Kuala Kangsar, MCKK. Tokoh macam Raja Chulan bin Raja Abdullah, dia guna kedudukan dia dalam Majlis Mesyuarat Negeri untuk suarakan isu hak dan taraf hidup orang Melayu kepada British. Cara dia lebih diplomatik lah. satu lagi mesti dari SITC kan? Ya, guru-guru lulusan SITC, tokoh macam Oti Dusek, Harun Aminur Rashid, mereka guna pendidikan, penulisan buku sejarah, bahasa untuk sedarkan masyarakat tentang jati diri bangsa. Okey, itu saluran pertama, golongan intelektual. Saluran kedua? Kedua, melalui penulisan. Ini termasuklah akhbar dan majalah yang kita sebut tadi. Bukan akhbar Melayu je, akhbar Cina macam Nanyang Siang Pao dan akhbar India macam Tamil Nesan pun main peranan suarakan isu dan kepentingan kaum masing-masing. Karya kreatif macam mana pula? Karya kreatif macam novel, puisi, cerpen tadi tu. Semua ni cara halus tapi berkesan untuk sampaikan mesej kesedaran dan bangkitkan semangat. Dan saluran ketiga? Ketiga, melalui penubuhan persatuan atau pertubuhan. Ini platform untuk orang ramai bersuara dan bergerak secara kolektif. Contoh persatuan awal? Aga Kesatuan Melayu Singapura, KMS, ditubuhkan tahun 1976 oleh Muhammad Yunus Abdullah. Ini dianggap persatuan Melayu yang awal dan bersifat sederhana, jaga kebajikan orang Melayu Singapura. Ada yang lebih radikal? Ada. Kesatuan Melayu Muda, KMM, ditubuhkan tahun 1939 oleh Ibrahim Haji Yaakob.
KMM ni lebih radikal. Dia berani suarakan soal kemerdekaan dan ada cita-cita nak wujudkan Melayu Raya, gabungan Tanah Melayu dengan Indonesia. Untuk kaum lain macam mana? Untuk masyarakat Cina Peranakan, ada Persatuan Orang Cina Peranakan British Selat Melaka. Tokohnya Tan Cheng Lock. Mereka perjuangkan hak dan status kaum Cina Selat. Masyarakat India pun ada persatuan mereka sendiri untuk jaga kebajikan dan kepentingan kaum India di Tanah Melayu. Akhir sekali, mari kita bincangkan bab 2.8. Dengan semua perkembangan ni, idea, faktor, saluran perjuangan, apakah kesan yang boleh kita nampak dalam masyarakat Tanah Melayu sebelum meletusnya Perang Dunia Kedua? Kesannya memang ada, walaupun mungkin tak sedrastik selepas perang. Kita boleh tengok kesan tu dalam 3 bidang utama, politik, ekonomi dan sosial. Okey, dari segi politik dulu. Dari segi politik, desakan daripada orang Melayu, terutamanya golongan berpendidikan Inggeris, menyebabkan British mula ambil lebih ramai orang Melayu untuk jawatan dalam Perkhidmatan Awam Tanah Melayu, Malayan Civil Service, MCS. British juga laksanakan dasar desentralisasi, maknanya sedikit kuasa pentadbiran dipulangkan semula kepada Sultan dan Majlis Mesyuarat Negeri. Untuk kaum lain, Untuk kaum Cina, usaha persatuan dan akhbar mereka berjaya mempertahankan perkembangan sekolah vernacular Cina. Bagi kaum India pula, muncul kesedaran tentang Identity Streets Born People atau Jawi Peranakan di kalangan komuniti India Muslim. dari segi ekonomi pula. Semangat berniaga di kalangan orang Melayu itu ada peningkatan sikit, terutamanya didorong oleh kaum muda yang tekankan kepentingan ekonomi. Ada juga usaha melalui akhbar Inggeris untuk tubuhkan dana bagi bantu orang Melayu melanjutkan pelajaran ke peringkat tinggi. Dan SITC itu sendiri sediakan latihan kemahiran seperti anyaman dan pertukangan sebagai persediaan kerja. Bidang sosial. Secara sosial, kita nampak bilangan guru lepasan SITC makin bertambah. Ini sebarkan lagi kesedaran ke seluruh Tanah Melayu. Isu-isu kemajuan wanita mula dibincangkan secara terbuka dalam majalah, contohnya majalah Bulan Melayu di Johor Bahru. Persatuan main peranan juga kat sini kan? Ya, persatuan-persatuan tadi itu aktif jaga kebajikan dan budaya kaum masing-masing. Macam Tan Cheng Lock tu, dia sangat lantang memperjuangkan isu pendidikan dan kebajikan masyarakat Cina. Secara umumnya, kesedaran tentang pentingnya pendidikan tu meningkat dalam semua kaum. Jadi jelaslah ya, perjalanan nasionalisme ni memang kompleks dan makan masa. Bermula dari satu idea tentang cinta pada negara, ia bergerak dari barat, menyerap masuk ke Asia Tenggara dan akhirnya bertapak kuat di Tanah Melayu. Betul. Ia didorong oleh pelbagai sebab. Agama, pendidikan, pengaruh luar dan dizahirkan melalui macam-macam cara oleh golongan intelektual, penulis dan persatuan. Dan semua ni bawa perubahan yang ketara kepada masyarakat kita walaupun baru di peringkat awal sebelum Perang Dunia Kedua lagi. Dan apa yang menarik, kalau kita perhatikan betul-betul, setiap tempat tu ada acuan nasionalisme dia yang tersendiri kan? Dibentuk oleh sejarah dan keadaan setempat masing-masing. Baiklah, itu saja untuk kali ini. Jumpa lagi di sesi seterusnya.
Selamat datang semua ke kupasan kita. Hari ini kita nak lihat sejarah tingkatan 4 bab 3, konflik dunia dan pendudukan Jepun di negara kita. Satu topik yang memang besar kesannya. Ya, betul tu. Kita akan tengok macam mana perang besar kat luar sana, Perang Dunia Pertama, Perang Dunia Kedua, semua tu bagi kesan kat sini. Dan macam mana ia bakar semangat kebangsaan kita. Okey, sekarang mari kita bincangkan bab 3.1, kesedaran awal nasionalisme. Kesedaran ni bukan muncul tiba-tiba lepas perang kan? Tak. Jauh sebelum tu dah ada bibit-bibitnya. Banyak dipengaruhi oleh gerakan Islam dari Timur Tengah. Pan-Islamisme tu. Idea dia menentang penjajah. Jadi British mesti tak senang duduk lah kan? Memang pun. Diorang balas balik. Tahun 1904, dia keluarkan enactment Undang-Undang Islam. Lepas tu, siap tubuh unit risikan khas, Jabatan Siasatan Jenayah, Biro Siasatan Politik, semua nak pantau gerakan ni. Contoh penentangan masa ni, macam Tok Janggut di Kelantan tu ke? Itu contoh paling jelas. Penentangan Tok Janggut bukan pasal cukai je, tapi lebih kepada pertahankan agama, hak orang tempatan. Lagi-lagi bila Empire Uthmaniyah yang kira penaung umat Islam masa tu masuk Perang Dunia Pertama. Lepas tu, British lagi ketat kawalan. Ada undang-undang buku, penerbitan, macam-macam lah. Baik, sekarang mari kita bincangkan bab 3.2, latar belakang Perang Dunia. Kita mulakan dengan Perang Dunia Pertama. Apa punca utama dia meletus ya? Ada beberapa faktor besar lah. Satu, persaingan kuasa-kuasa besar Eropah. Lepas revolusi industri, semua nak cari bahan mentah tanah jajahan. Jadi, berebutlah. Lepas tu ada pakatan tentera pula. Ya, betul. Ada kuasa tengah, Jerman, Austria-Hungary, lawan pakatan bersekutu, Britain, Perancis, Rusia. Sistem pakatan ni rumit. Satu negara serang, yang lain kena tolong. Dan jangan lupa krisis Balkan tu. Pembunuhan Archduke Ferdinand tu lah jadi pencetus akhir. Dan tamatnya Perang Dunia Pertama dengan Persidangan Damai Paris 1919. Ya. Dan Perjanjian Versailles. Yang ni penting. Jerman diletakkan sebagai pihak yang bertanggungjawab penuh, kena bayar pampasan perang yang sangat tinggi, saiz tentera dihadkan, hilang wilayah jajahan. Walaupun ada idea macam deklarasi 14 perkara Woodrow Wilson pasal hak negara tentukan nasib sendiri. Betul, tapi Perjanjian Versailles itulah terlalu menghukum Jerman. Ini yang buat Jerman tak puas hati dan sebenarnya jadi salah satu benih untuk Perang Dunia Kedua pula. Liga Bangsa-Bangsa pun ditubuhkan lepas tu, tapi gagal. Okey, menyambung dari situ. Sekarang mari kita bincangkan bab 3.3 Perang Dunia Kedua di Eropah. Kegagalan Liga Bangsa tu memang faktor besar lah ya. Sangat besar. Contohnya, krisis pencerobohan Jepun kat Manchuria 1931, Itali serang Habsyah 1935, perjanjian pelucutan senjata gagal. Liga tu macam tak ada gigi. Tambah pula dengan kebangkitan ideologi baru yang agresif, fasisme di Itali, Nazisme di Jerman bawah Hitler. Dan perang meletus di Eropah, apa titik perubahan penting dalam perang ni? Mungkin D-Day? Ya. Operasi pendaratan tentera bersekutu di Normandy, Jun 1944. Itu D-Day. Satu operasi yang bijak sebenarnya. Bersekutu berjaya buat Jerman ingat pendaratan utama akan berlaku kat Calais. Jadi pendaratan di Normandy tu berjaya? Berjaya besar. Ia buka laluan untuk tentera bersekutu masuk dari barat. Pada masa sama, Rusia serang dari timur. Akhirnya Jerman tersepit. Hitler pun bunuh diri April 1945 dan Jerman menyerah kalah tak lama lepas tu. Tamatlah perang di Eropah. Tapi perang belum habis lagi kan? Ada medan perang lain. Sekarang mari kita bincangkan bab 3.4 Perang Dunia Kedua di Asia Pasifik. Apa pula cerita kat sini? Jepun mula meluaskan kuasa. Betul. Jepun masa tu perlukan banyak bahan mentah untuk industri dia. Jadi, dia tengok Asia Tenggara ni kaya dengan sumber. Lokasi pun strategik. Dia guna slogan macam semangat Asia, Asia untuk orang Asia tu semua kan? Itu propaganda dia lah. Lingkungan Kemakmuran Asia Timur Raya. Kononnya nak bebaskan Asia dari penjajah barat, tapi sebenarnya dia nak jadi penjajah baru. Permulaan perang kat Pasifik ni bila? Serangan Pearl Harbor tu ke? Ya, Disember 1941, Jepun serang serentak pangkalan tentera laut Amerika kat Pearl Harbor, Hawaii dan juga mula mendarat kat Tanah Melayu. Tujuannya nak lumpuhkan armada Pasifik AS supaya tak ganggu rancangan dia kuasai Asia Tenggara. Lepas tu dia serang Filipina, Hong Kong dan lain-lain. Okey,
Sekarang mari kita bincangkan bab 3.5, faktor kedatangan Jepun ke negara kita. Kenapa negara kita jadi sasaran penting? Sebab utama, sumber alam kita lah. Biji timah, getah tanah Melayu memang pengeluar utama dunia masa tu. Lepas tu, minyak kat Sarawak, miri dan lutong tu. Jepun perlukan semua ni. Selain sumber, ada sebab lain. Lokasi strategik, terutama pangkalan tentera laut British kat Singapura tu. Kalau Jepun dapat kuasai Singapura, kira macam pintu masuk ke seluruh Asia Tenggara dah terbuka luas untuk dia. Dan serangan Jepun memang pantas kan? Sangat pantas. Dia mula mendarat kat pantai Kuala Pak Ahmad, Kelantan tu, 8 Disember 1941. Serentak dengan pendaratan kat Singgora dan Patani, Thailand. Lepas tu, dia mara ikut pantai timur dan pantai barat. Sarawak dan Sabah pun kena serang. Singapura yang kononnya kebal tu pun jatuh pada 15 Februari 1942. Satu kejutan besar untuk British. Sekarang mari kita bincangkan bab 3.6, dasar pendudukan Jepun di negara kita. Macam mana kehidupan bawah Jepun? Pentadbiran dia macam mana? Jepun kekalkan Raja-Raja Melayu sebagai ketua agama Islam dan adat Melayu. Tapi kuasa sebenar kat tangan Gubernur Jepun lah. Ada juga usaha dilantik orang tempatan ke jawatan lebih tinggi sikit, tapi masih bawah pengawasan dia. Dia tubuh Korenjo, Institut Latihan Pemimpin-Pemimpin Muda tu, nak latih ikut acuan dia. Ekonomi pula, dengar cerita pasar wang pokok pisang tu. Itu memang sinonim dengan zaman Jepun. Ekonomi dikawal sepenuhnya oleh Jepun. Dia perkenalkan rancangan pengeluaran 5 tahun, tapi matlamat utama untuk kepentingan Perang Jepun. Mata wang baru yang orang panggil wang pokok pisang tu dicetak banyak sangat sampai tak ada nilai. Inflasi jadi teruk gila. Mesti susah hidup rakyat masa tu. Sangat susah. Barang semua mahal, makanan dicatuk guna ordinan kawalan barangan. Jepun galakkan orang tanam makanan sendiri macam ubi kayu, keledek. Kempen tambah lebih banyak makanan. Dari segi sosial pula, dia cuba terapkan semangat Jepun, Nippon Seishin. Kena belajar bahasa Jepun, Nippon Go, nyanyi lagu kebangsaan dia, Kimigayo, hormat Maharaja Jepun. Tapi bab agama Islam dan adat Melayu, dia agak berhati-hati sikit, tak usik secara langsung. Walaupun Jepun nampak kuat, mesti ada penentangan kan? Sekarang, mari kita bincangkan bab 3.7, perjuangan rakyat menentang pendudukan Jepun. Mesti ada. Walaupun Jepun kejam, rakyat tak diam je. Penentangan datang dari macam-macam kumpulan. Ada Sakibaki Regimen Askar Melayu yang lawan masa Jepun mula-mula masuk. Lepas tu ada pasukan gerila macam MPAJ, Malayan People's Anti-Japanese Army yang dapat sokongan British. Ada Force 136, pasukan khas British. Orang Cina pun ada gerakan sendiri. Ada macam Parti Kuomintang KMT. Selain tu ada juga penentangan individu, orang perseorangan yang berani. Dan jangan lupa, kat Sarawak dan Sabah pun ada gerakan anti-Jepun mereka sendiri. Menarik. Pendudukan Jepun ni, walaupun perit, ada kesan pada semangat kebangsaan tak? Sekarang mari kita bincangkan bab 3.8, perkembangan gerakan nasionalisme tempatan dan pendudukan Jepun. Ya, ironinya ada. Slogan Jepun Asia untuk Asia tu, walaupun propaganda, pada awalnya macam bagi harapan. Dan bila Jepun berjaya kalahkan British, ia macam runtuhkan anggapan yang orang barat ni hebat sangat, tak boleh dikalahkan. Mitos tu pecah. Jadi, semangat anti penjajah makin kuat. Makin kuat. Tapi bukan setakat anti barat je, tapi anti semua penjajah. Termasuk Jepun sendiri bila dah rasa keperitan bawah diorang. Orang Melayu pun bergerak. Jepun ada bebaskan Ahli Kesatuan Melayu Muda, KMM, yang British penjara. KMM ni harap Jepun bagi merdeka, tapi bila diorang minta, Jepun bubarkan KMM. Lepas tu ada ahli KMM yang sertai tentera sukarela Gyugun atau Gyotai, bentukan Jepun. Mungkin sebagai strategi nak teruskan perjuangan dari dalam. Kesedaran politik di Sarawak dan Sabah pun meningkat masa ni. Ya, pengalaman bahawa Jepun turut bagi kesan kat sana juga. Kesedaran untuk tentukan nasib sendiri tu makin terasa. Akhirnya Jepun kalah perang. Sekarang mari kita bincangkan bab 3.9, keadaan negara kita selepas kekalahan Jepun. Apa jadi bila Jepun menyerah kalah? Jepun kalah Ogos 1945. Tapi penyerahan rasmi tu berlaku berperingkat-peringkat. Bulan September, kat Labuan, Kuching, Singapura, Kuala Lumpur. Masalahnya, British lambat sangat nak datang balik ambil alih pentadbiran. Jadi,
wujud apa yang kita panggil kekosongan kuasa atau power vacuum. Dan siapa yang isi kekosongan ni? Masa inilah MPJA atau Bintang 3 yang banyak beroperasi dalam hutan masa zaman Jepun keluar. Mereka cuba ambil alih kuasa kat bandar-bandar, balai polis. Dan mereka jalankan undang-undang sendiri. Ya, mereka tangkap dan hukum sesiapa saja yang diorang anggap sebagai tali barut atau pernah bekerjasama dengan Jepun. Tindakan ni banyak menimbulkan rasa tak puas hati dan ketakutan. Ini yang cetuskan ketegangan kaum tu. Melayu rasa terancam keselamatan, institusi politik, agama. Mereka pun bangkit menentang Bintang 3. Contoh paling terkenal kat Johor, Batu Pahat, Muar, bawa pimpinan Kiai Aleh. Tempat lain macam Negeri Sembilan, Melaka, Perak, Pahang pun ada berlaku konflik. Keadaan memang huru-hara sekejap. Jadi, kalau kita simpulkan bab ni kan, jelas sangat macam mana konflik dunia luar tu berkait rapat dengan nasib kita kat sini. Pengalaman pahit dijajah, tak kira oleh Barat atau Jepun, akhirnya jadi baja yang suburkan semangat rakyat nak bebas, nak tentukan nasib negara sendiri. Dan peristiwa huru-hara lepas Jepun kalah tu, ia jadi pengajaran penting tentang perlunya kestabilan, perlunya keharmonian kaum untuk kita bina negara bangsa yang kuat. Satu kupasan yang mendalam. Terima kasih banyak-banyak atas perkongsian tadi. Sampai sini sahaja perbincangan kita kali ini. Jumpa lagi di episod seterusnya. Selamat kembali semua. Hari ini kita nak bincang satu fasa sejarah yang agak penting lepas Perang Dunia Kedua. Kita akan tengok bab 4 ni, era peralihan kuasa British. Ada pasal BMA, Malayan Union yang kontroversi tu, lepas tu pasal Sarawak dan Sabah pula. Betul tu. Kita akan faham apa jadi lepas Jepun kalah, cabaran pentadbiran masa tu, reaksi orang tempatan, macam mana semua ni berlaku kan? Misi kita nak bagi anda semua gambaran jelas lah tentang zaman peralihan ni. Okey, jom kita mulakan dengan bab 4.1. British Military Administration atau BMA. Jadi, lepas Jepun serah kalah, September 1945, BMA ni ambil alih Tanah Melayu kan? Ya, betul. BMA masuk ambil alih sementara. Tugas utama diorang ni nak pulihkan keamanan, kestabilan, nak bagi rakyat percaya balik kat British. Tapi cabaran dia, besar sangat. Kena lucutkan senjata askar Jepun yang tinggal, nak bantras jenayah yang tiba-tiba naik mendadak. Lepas tu, masalah paling asas, makanan tak cukup, ubat tak ada, harga barang melambung tinggi gila, infrastruktur pun banyak rosak teruk akibat perang. Bunyi macam kerja yang mustahil je dalam masa singkat.
Memang pun. Boleh dikatakan usaha BMA ni tak berapa nak berjaya sepenuhnya lah. Dalam tempoh singkat dorang tadbir sampai Mac 1946 tu, keadaan sosioekonomi, keamanan masih lagi goyah. Jadi, kalau macam tu, kenapa BMA ni masih dianggap penting walaupun banyak kesukaran? Penting sebab ia tanda British dah kembali berkuasa. Ia jadi macam platform sementara sebelum British bawa masuk rancangan pentadbiran baru dorang, iaitu Malayan Union tu lah. Dan satu lagi, kegagalan BM ini sikit sebanyak macam buka mata orang tempatan yang British ni tak semestinya kebal atau cekap sangat pun. Ada kelemahan juga. Okey, faham. Itu membawa kita ke bab 4.2. Gagasan Malayan Union. Ni rancangan besar British lepas BMA kan? Apa sebenarnya bentuk pentadbiran Malayan Union ni yang diperkenalkan tahun 1946 tu? Okey, Malayan Union ni, dia satukan semua negeri Melayu bersekutu, negeri Melayu tidak bersekutu, tambah Pulau Pinang dan Melaka sekali. Semua bawah satu pentadbiran pusat. Diketuai oleh seorang gubernur British. Tapi, Singapura pula, dorang asing kan? Tak termasuk dalam Malayan Union. Habis tu, macam mana dengan Raja-Raja Melayu? Apa jadi pada kuasa dorang? Ini isu besar dia. Kedaulatan Raja-Raja Melayu boleh kata terhakis lah. Kuasa dorang tinggal sikit je. Mereka jadi ahli dalam majlis Raja-Raja, tapi hanya boleh bincang pasal agama Islam dan adat istiadat je. Macam hilang kuasa politik sebenar dorang. Selain Raja-Raja, ada lagi satu isu besar. Pasal kerakyatan kan? Prinsip jus soli tu. Ya, betul. Kerakyatan diberi melalui prinsip jus soli. Maksudnya, sesiapa saja yang lahir kat Tanah Melayu atau Singapura, automatik dapat kerakyatan. Apakah implikasi utama jus soli ni pada masa tu? Kenapa ia jadi kontroversi besar? Implikasi dia besar, terutama untuk orang Melayu. Prinsip ni dilihat macam mengancam kedudukan istimewa orang Melayu sebab ia bagi hak kerakyatan sama rata kepada semua orang yang lahir kat sini, tak kira bangsa atau status imigran. Jadi ada kebimbangan lah yang hak dan masa depan orang Melayu akan tergugat. Status quo tu macam tergugat tiba-tiba. Tentulah ada reaksi kan? Jom kita masuk bab 4.3. Reaksi penduduk tempatan terhadap Malayan Union. Pengenalan MU ni tak diterima macam tu je kan? Mesti ada tentangan. Oh, memang. Tentangan dia hebat, sangat hebat. Terutama sekali daripada Raja-Raja Melayu dan orang Melayu sendirilah. Raja-Raja bantah sebab hilang kedaulatan dorang. Lepas tu, cara Sir Harold MacMichael dapatkan tanda tangan persetujuan tu pun dipertikaikan. Ada yang kata macam guna paksaan, ugutan sikit, tak telus lah kiranya. Orang Melayu pula macam mana? Orang Melayu, dorang betul-betul bangkit menentang. Ada demonstrasi besar-besaran di seluruh negara. Ada yang sampai berkabung pakai lilitan kain putih kat songkok tanda protes. Mereka tubuhkan Kongres Melayu dan kemuncak dia penubuhan UMNO pada Mei 1946. UMNO ditubuhkan khas untuk menentang Malayan Union secara lebih teratur dan bersatu. Semua ni sebab diorang risau pasal hak orang Melayu, masa depan dan kedaulatan Raja-Raja. Apakah bentuk bantahan paling simbolik oleh Raja-Raja Melayu masa tu? Yang paling diingati? Rasanya tindakan paling simbolik ialah bila Raja-Raja Melayu ni sepakat boikot upacara pelantikan Gubernur Malayan Union yang pertama, Sir Edward Gen tu. Bila Raja-Raja boikot, ia tunjuk satu penentangan yang terbuka, bersatu padu, mesej dia jelas. Jelas sangat penentangan di Tanah Melayu. Sekarang kita ke Borneo pula. Bab 4.4. Penyerahan Sarawak kepada Kerajaan British. Kenapa pula Vyner-Brooke, Raja Putih Sarawak tu, serahkan Sarawak kepada British pada tahun 1946? Vyner-Brooke ni bagi beberapa alasan lah. Pertama, dia kata ada masalah keuangan yang teruk lepas Perang Dunia Kedua. Sarawak perlukan banyak duit untuk bangun semula. Kedua, dia sendiri dah tua dan dia rasa tak ada pengganti yang layak daripada keluarga Brooke tu. Dan ketiga, dia percaya British ada keupayaan yang lebih baik untuk bangunkan Sarawak. Jadi, dia serahkan Sarawak jadi tanah jajahan mahkota British. Adakah penyerahan ni diterima baik oleh semua orang di Sarawak? Macam mana penerimaan dia? Tak juga. Tak semudah tu. Penyerahan ni cetuskan reaksi yang berbeza-beza. Ada yang sokong, ada yang tentang. Yang menentang ni agak kuat juga sebenarnya. Kita akan tengok ni dalam bab seterusnya. Okey, jom kita lihat bab 4.5. Reaksi penduduk tempatan terhadap penyerahan Sarawak.
Macam mana reaksi diorang sebenarnya? Memang wujud gerakan anti penyerahan yang agak kuat. Golongan yang menentang ni kebanyakannya dipimpin oleh golongan pembesar Melayu tradisional macam Datuk Patinggi Abang Haji Abdillah. Alasan utama dorang, tindakan Wynebroek tu langgar Perlembagaan 1941 Sarawak. Perlembagaan tu ada sebut pasal janji ke arah pemerintahan sendiri, bukan jadi tanah jajahan British. Mereka nak pulihkan balik pemerintahan dinasti Brooke atau sekurang-kurangnya bergerak ke arah berkerajaan sendiri. Macam mana diorang tunjuk bantahan tu? Macam-macam cara, ada demonstrasi, ada hantar surat bantahan. Tapi yang paling drastik dan diingati ialah tindakan kaki tangan kerajaan Melayu letak jawatan beramai-ramai. Ini sebagai respons kepada Perkeliling nombor 9 yang dikeluarkan British. Apa dia Perkeliling nombor 9 tu? Dan apa kesan dia? Maran keras kepada kaki tangan kerajaan supaya jangan terlibat langsung dalam gerakan anti penyerahan. Kesannya, sebagai tanda protes terhadap larangan tu dan penyerahan Sarawak, seramai 409 orang kaki tangan kerajaan Melayu letak jawatan serentak. Satu tindakan yang beranilah masa tu. Tapi, kena ingat juga, ada juga kumpulan di Sarawak yang menyokong penyerahan tu. Diorang percaya British boleh bawa kemajuan dan pembangunan. Jadi, masyarakat Sarawak terbahagi dua masa tu. Faham. Situasi yang kompleks juga di Sarawak. Sekarang kita beralih ke negeri jiran. Bab 4.6. Penyerahan Sabah kepada kerajaan British. Sabah pun diserahkan kepada British dalam tahun yang sama, 1946. Apa pula sebabnya di Sabah? Okey, Sabah ni sebelum perang ditadbir oleh Syarikat Borneo Utara British, SBUB kan? Bukan Raja Brooke macam Sarawak. Lepas perang, keadaan Sabah ni teruk sangat. Kemusnahan akibat perang tu dahsyat, terutama kat bandar-bandar utama macam Sandakan, Jesselton, sekarang Kota Kinabalu. SBUB pula dorang hadapi masalah kewangan yang sangat serius. Syarikat tu dah tak mampu nak tanggung kos pembangunan semula Sabah yang perlukan belanja besar. Jadi, atas sebab keuangan dan ketidakupayaan nak bangunkan Sabah semula, SBUB pun ambil keputusan serahkan Sabah kepada kerajaan British. Sabah pun jadi tanah jajahan mahkota British. Jadi faktor utama penyerahan Sabah ni memang semata-mata sebab isu kewangan dan kemusnahan lepas perang ya? Ya, itulah faktor utama yang dinyatakan. Kemusnahan akibat perang tu memang teruk. Dan SBUB sebagai sebuah syarikat perniagaan, tak ada kapasiti keuangan nak pulihkan Sabah. Penyerahan kepada British dilihat sebagai satu-satunya jalan. Okey, akhir sekali. Bab 4.7. Reaksi penduduk tempatan terhadap penyerahan Sabah. Macam mana pula reaksi orang Sabah? Adakah sama macam di Sarawak atau Tanah Melayu? Ini yang menarik. Reaksi kat Sabah ni agak berbeza. Berbanding dengan Tanah Melayu dan Sarawak, penentangan di Sabah boleh kata tak begitu menonjol lah. Tak ada gerakan anti penyerahan yang besar atau tersusun macam kat tempat lain. Kenapa pula reaksi di Sabah berbeza macam tu? Ada beberapa kemungkinan lah. Pertama, mungkin sebab tahap kemusnahan yang lebih teruk kat Sabah lepas perang tu. Jadi, fokus utama penduduk lebih kepada isu sosioekonomi. Nak bina hidup balik, nak cari makan. Isu pembangunan semula jadi keutamaan nombor satu. Kedua, penyerahan kepada British ni mungkin dilihat oleh sesetengah pihak kat sana sebagai satu peluang. Peluang untuk pemulihan yang lebih cepat, peluang untuk pembangunan, peluang pekerjaan yang dijanjikan oleh British. Struktur politik dan sosial kat Sabah masa tu pun mungkin berbeza sikit berbanding Sarawak dan Tanah Melayu. Jadi kurang platform untuk tentangan politik berskala besar macam tu. Nampaknya lebih pragmatik lah pendekatan dorang. Wah, menarik perbezaan tu. Jadi secara keseluruhannya, bab 4 ni tunjuk satu era yang sangat dinamik ya lepas perang. Kita nampak BMA cuba stabilkan keadaan tapi banyak cabaran. Lepas tu Malayan Union yang cetuskan bantahan besar-besaran di Tanah Melayu pasal kedaulatan dan kerakyatan. Dan kat Borneo pula, Sarawak dan Sabah jadi tanah jajahan British tapi dengan reaksi tempatan yang sangat berbeza. Sarawak ada tentangan kuat, Sabah pula lebih senyap. Betul tu. Peristiwa-peristiwa dalam bab 4 ni jelas tunjukkan macam mana dinamika politik berubah. Kebangkitan kesedaran kebangsaan, walaupun dalam bentuk yang berbeza-beza, muncul bila berdepan dengan kuasa penjajah yang cuba susun semula pentadbiran ikut acuan dorang. Cara masyarakat tempatan bertindak balas,
menentang ke, menyokong ke atau fokus pada isu lain, semua ni penting dalam membentuk landscape politik negara kita. Dan perbezaan pengalaman antara Tanah Melayu, Sarawak dan Sabah dalam tempoh kritikal ni pun jadi asas penting untuk kita faham konteks pembentukan Malaysia nanti. Terima kasih banyak atas kupasan yang mendalam tu. Banyak yang kita belajar hari ini. Jumpa lagi lain kali. Selamat datang semua ke sesi kita. Hari ni kita nak bincangkan satu topik penting dalam sejarah kita, iaitu bab 5, Persekutuan Tanah Melayu 1948. Kita akan cuba faham macam mana ia ditubuhkan, apa ciri-cirinya dan kesannya selepas penolakan Malayan Union tu. Ya, betul tu. Persekutuan Tanah Melayu 1948 atau PTM 1948 ni, ia memang satu titik perubahan lah dalam sejarah negara. Ia menggantikan Malayan Union yang kita tahu kan banyak kontroversi dan ia membentuk asas kepada negara kita hari ini. Satu proses yang menarik sebenarnya. Okey, mari kita mulakan perbincangan bab 5.1. Latar belakang penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Fokus utama kat sini, penubuhan Jawatan Kuasa Kerja pada 25 Julai 1946 kan? Ya. Jawatan Kuasa Kerja ni sangat penting. Ia ditubuhkan khusus untuk merangka Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu yang baru. Ahli-ahlinya pun bukan calang-calang. Ada wakil Raja-Raja Melayu, ada wakil UMNO dan pegawai kanan British. Kira macam satu pasukan khas lah. Jadi, ini macam satu usaha gabungan lah, ya? Bukan satu pihak je yang buat keputusan. Tepat sekali. Ia langkah rundingan. Selepas bantahan yang begitu hebat terhadap Malayan Union tu, kan, kena cari jalan tengah. Nak damaikan kehendak orang Melayu, terutamanya Raja-Raja dan UMNO, dengan kepentingan British sendiri. Jadi, kenapa Jawatan Kuasa Kerja ni dilihat sebagai langkah pertama yang signifikan ke arah PTM 1948? Sebabnya, ia secara rasmi memulakan proses perbincangan, proses penggubalan struktur pentadbiran baru. Yang penting, struktur baru ini diharapkan lebih diterima oleh penduduk tempatan berbanding Malayan Union yang ditolak habis-habisan tu. Ia buka pintu rundingan secara rasmi. Okey, nampak macam satu usaha British nak cool down keadaan lah kan? Tapi, ceritanya tak habis kat situ. Ada tentangan lain pula muncul. Kali ni dari Putra MCJA. Ini plot twist yang menarik ni. Siapa sebenarnya Putra MCJA ni dan apa masalah mereka dengan Jawatan Kuasa Kerja tadi?
Okey, Putra MCJA ni sebenarnya gabungan dua kumpulan besar. Putra tu, Pusat Tenaga Rakyat, ini wakil nasionalis Melayu yang boleh kata lebih radikal sikit lah. MCJA pula, All Malaya Council of Joint Action. Ini gabungan pelbagai pertubuhan bukan Melayu. Jadi, kenapa mereka tak puas hati? Besar rakyat, terutamanya dari pihak diorang, tak didengari langsung dalam proses penting nak tentukan masa depan tanah Melayu ni. Mereka nampak jawatan kuasa kerja tu macam eksklusif sangat. Hanya British, raja-raja dengan UMNO je. Macam mana dengan suara lain? Jadi, diorang bukan setakat bantah kosong je lah. Ada buat apa-apa tindakan? Oh, mestilah ada. Mereka bukan jenis duduk diam. Pada Julai 1947, Putra AMCJA ni keluar dengan draft perlembagaan mereka sendiri. Namanya Perlembagaan Rakyat. Perlembagaan Rakyat. Macam mana rupa cadangan diorang tu? Mesti lain dari yang jawatan kuasa kerja buat kan? Lain salad. Ini yang menariknya. Cadangan diorang ni berani dan jauh ke depan untuk zaman tu. Bayangkan diorang cadang satukan tanah Melayu dengan Singapura sekali. Jawatan kuasa kerja tak sentuh pun bab ni. Wow, satukan dengan Singapura. Lagi? Diorang nak kerajaan pusat yang kuat, Dewan Perundangan yang dipilih rakyat sepenuhnya. Raja-raja Melayu kekal, tapi sebagai raja berperlembagaan. Maknanya kuasa tu pada rakyat. Pasal kewarganegaraan pun, diorang cadang bagi sama rata je untuk semua yang anggap tanah Melayu ni rumah diorang. Siap cadang nama kerakyatan tu Melayu. Inklusif betul kan? Konsep Melayu untuk semua. Itu memang radikal. Kan? Lepas tu, bahasa Melayu jadi bahasa kebangsaan. Ada juga sebut pasal nak jaga kemajuan orang Melayu. Siap ada cadangan bendera sendiri, warna merah putih. Ini memang menunjukkan satu dinamik politik yang sangat kompleks masa tu ya. Ada gabungan nasionalis Melayu radikal dengan kumpulan bukan Melayu cuba cari jalan bersama. Tapi apa jadi dengan Perlembagaan Rakyat ni? Diterima ke? Walaupun ia satu usaha yang hebat, diterbitkan Oktober 1947, tapi akhirnya British tolak mentah-mentah. Alasan British, cadangan tu terlalu bercanggah dengan apa yang diorang nak untuk tanah Melayu. Diorang lebih selesa dengan draft jawatan kuasa kerja. Jadi Perlembagaan Rakyat ni tinggal jadi sejarah je lah. Satu visi alternatif yang tak kesampaian. Baiklah, sekarang mari kita masuk bab 5.2. Faktor-faktor penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Apa sebenarnya yang tolak semua pihak ke arah ni? Okey, faktor-faktornya ada beberapa yang utama. Boleh kata 3 lah. Pertama, sudah tentu penentangan orang Melayu terhadap Melayan Union. Kedua, cadangan daripada Raja-Raja Melayu dan UMNO sendiri. Dan ketiga, yang ni menarik sikit, sokongan daripada pentadbir British. Penentangan orang Melayu tu memang jelas lah kan? Rasanya semua tahu pasal ni. Raja-raja, cendekiawan, MMO semua bersatu menentang. Sampai ada ahli parlimen British, siapa nama dia? Gammons dan Rhys Williams datang tengok sendiri bantahan tu. Betul, memang kuat penentangan tu. Dan dari situ datang pula faktor kedua. Cadangan Raja-Raja Melayu dan UMNO. Mereka bukan sekadar bantah kosong, mereka ada cadangan. Nak satu bentuk persekutuan, statusnya taraf naungan, bukan tanah jajahan macam Malayan Union. Mereka nak perjanjian baru dan paling penting, kedudukan Raja-Raja Melayu dipulihkan. Itu tuntutan utama. Menarik. Tapi yang pasal sokongan British tu, kenapa pula British nak sokong PTM 1948 lepas mereka sendiri yang bawa Malayan Union? Ada udang sebalik batu ke? Soalan yang bagus. Sebenarnya, ia gabungan beberapa sebab. British pun kena pragmatik. Pegawai tinggi British nampak PTM 1948 ni sebagai cara nak wujudkan keamanan, kestabilan. Lepas perang kan, keadaan tak menentu. Kestabilan ni penting untuk kemajuan ekonomi tanah Melayu, biji timah getah. Itu sumber penting untuk British pulihkan ekonomi mereka lepas Perang Dunia Kedua. Jadi, lebih kepada kepentingan ekonomi dan kestabilan lah ya? Boleh kata macam tu, tapi ada juga faktor lain. Tekanan antarabangsa pun ada. Piagam Atlantik PBB tu pasal dekolonisasi. Dan mereka juga kena akur dengan penentangan hebat orang Melayu. Kalau teruskan Malayan Union, mungkin lagi teruk keadaan. Jadi PTM 1948 ni kira macam kompromi terbaik untuk semua pihak pada masa tu. Jaga kepentingan British, tapi pada masa sama, tenangkan orang Melayu. Okey, faham. Sekarang mari kita ke bab 5.3, ciri-ciri Persekutuan Tanah Melayu 1948. Apa yang membezakan PTM 1948 ni dengan Malayan Union?
Ciri-cirinya merangkumi beberapa aspek penting. Pentadbiran, kuasa Raja-Raja Melayu, perundangan dan juga kewarganegaraan. Kalau dari segi pentadbiran macam mana? Okey, pentadbiran. PTM 1948 ni, dia gabungkan 9 negeri Melayu dan 2 negeri Selat, iaitu Pulau Pinang dan Melaka. Singapura pula, dia kekal sebagai tanah jajahan British yang berasingan. Ketua pentadbiran persekutuan ialah Pesuruhjaya Tinggi British. Kuasa dia masih besar. Tapi kuasa Raja-Raja Melayu, ada perubahan ke dari Malayan Union? Itu perubahan besar. Kuasa Raja-Raja Melayu memang dipulihkan. Satu institusi penting ditubuhkan iaitu Majlis Raja-Raja. Walaupun kuasa eksekutif utama masih di tangan Pesuruhjaya Tinggi, Majlis Raja-Raja ni bagi suara kepada Raja-Raja. Sultan juga kembali berkuasa untuk mengesahkan rang undang-undang di peringkat negeri. Ini penting. Bagaimana pula dengan kewarganegaraan? Ini kan isu paling sensitif masa Malayan Union dulu. Apa jadi dalam PTM 1948? Ya, isu kewarganegaraan ni memang dirombak. Boleh kata ia diperketatkan berbanding Malayan Union. Prinsip jus soli yang longgar tu diubah. Ada 2 cara utama nak dapat kerakyatan PTM 1948. Satu, melalui kuat kuasa undang-undang. Ini automatik untuk rakyat raja di negeri Melayu dan rakyat British di negeri Selat. Cara kedua ialah pendaftaran, tapi syaratnya lebih ketat. Kena lahir dalam persekutuan, kena tinggal lama, kalau tak silap saya 15 tahun dalam tempoh 20 tahun sebelum mohon. Kena ada kelakuan baik, faham adat tempatan dan boleh bertutur bahasa Melayu atau bahasa Inggeris. Jadi, memang lebih ketatlah. Jadi, adakah ciri-ciri ni semua memenuhi tuntutan orang Melayu sepenuhnya masa tu? Atau masih ada yang tak puas hati? Ia satu kompromi kan? Macam kita cakap tadi, kedudukan raja-raja memang dipulihkan, hak istimewa orang Melayu pun diiktiraf, syarat kewarganegaraan diketatkan. Itu semua memenuhi sebahagian besar tuntutan utama orang Melayu dan UMNO. Tapi, kuasa Pesuruhjaya Tinggi British masih sangat besar. Jadi, ia bukan kemerdekaan penuh lagi, tapi satu langkah penting ke arah tu. Masih ada ruang untuk rundingan lanjut. Okey, jelas di situ. Sekarang kita ke bahagian akhir, bab 5.4. Kesan-kesan penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Apa impak utama PTM 1948 ni? Penubuhan PTM 1948 ni bawa beberapa kesan penting. Yang paling utama, ia berjaya stabilkan keadaan politik Tanah Melayu lepas huru-hara Malayan Union tu. Ia juga, macam kita sebut tadi, mengembalikan kedudukan Raja-Raja Melayu sebagai institusi penting. Dan pasal kedudukan istimewa orang Melayu tu? Ya, PTM 1948 secara rasmi mengiktiraf kedudukan istimewa orang Melayu dan pada masa yang sama menjaga kepentingan sah kaum-kaum lain. Ini satu formula penting yang kita lihat kesannya sampai sekarang. Selain tu, ada kesan lain? Ada. Ia membuka ruang kewarganegaraan kepada orang bukan Melayu walaupun dengan syarat yang lebih ketat. Ini meletakkan asas kepada konsep kewarganegaraan pelbagai kaum di negara kita. Dan satu lagi kesan yang sangat penting, PTM 1948 ni mewujudkan asas untuk kerjasama antara kaum. Kerjasama kaum, macam mana tu? Dengan adanya kestabilan politik bawah PTM 1948, ia jadi platform untuk rundingan lanjut ke arah kemerdekaan. Dan untuk capai kemerdekaan, kerjasama semua kaum sangat diperlukan. Ini yang kemudiannya membawa kepada penubuhan Jawatan Kuasa Hubungan Antara Kaum atau CLC. Itu adalah permulaan penting kerjasama politik antara kaum Melayu dan bukan Melayu. Jadi, kalau nak simpulkan, apakah kesan paling signifikan PTM 1948 ni dalam jangka masa panjang? Pada pandangan saya lah, kesan paling utama ialah PTM 1948 ni menjadi batu loncatan yang sangat kritikal ke arah kemerdekaan negara pada tahun 1957. Tanpa kestabilan dan kerangka pentadbiran yang diwujudkan oleh PTM 1948, mungkin jalan ke arah kemerdekaan akan jadi lebih sukar dan berliku. Ia sediakan landasan yang kukuh. Baiklah, itu sahaja kupasan kita untuk kali ini mengenai bab 5 Persekutuan Tanah Melayu 1948. Harapnya perkongsian ringkas ni dapat bagi anda semua pemahaman yang lebih mendalam. Itu sahaja dari kami. Jumpa lagi di episod seterusnya.
Selamat datang semua. Hari ini kita nak bincang satu topik yang penting dalam sejarah tingkatan 4 kita, iaitu bab 6. Tajuk dia Ancaman Komunis dan Pengisytiharan Darurat. Ya, satu tempoh yang mencabar dalam sejarah negara. Betul tu. Kita akan cuba fahamkan macam mana semua ni bermula, apa yang terjadi masa kemuncak dia dan apa kesannya pada tanah Melayu masa tu. Kita akan pecahkan perbincangan ni kepada 4 bahagian utama ikut subtopik 6.1 hingga 6.4. Okey, baik. Sekarang mari kita bincangkan bab 6.1. Macam mana sebenarnya pengaruh komunis ni mula masuk? Okey. Pengaruh komunis ni kan, dia masuk ke tanah Melayu ni kira dari dua arah utama lah. Satu dari China. Mula-mula tu melalui cawangan Parti Kuomintang, KMT. Lepas tu melalui main school ni bawah Parti Komunis China, PKC. Oh, ada kaitan dengan parti politik Cina masa tu ya? Ya, dekat Kuala Pilah, Negeri Sembilan. Kuala Pilah ya? Jadi PKM ni bergerak macam mana lepas tu? Diorang guna platform Kesatuan Sekerja, sekolah-sekolah Cina untuk sebarkan pengaruh. Satu lagi laluan masuk tu dari Indonesia. Ada pemimpin komunis macam Tan Malaka, dia datang sebarkan fahaman ini sekitar tahun 1920-an. Jadi ada dua punca lah, China dan Indonesia. Ya, tapi Usaha Partai Komunis Indonesia, PKI, nak buka cawangan kat sini macam tak berapa jadi. Orang Melayu masa tu kebanyakannya tolak ideologi komunis ni, terutamanya cara ganas diorang. Tapi kan, yang menariknya, masa Jepun jajah tanah Melayu 1941-1945, PKM ni tiba-tiba bekerjasama pula dengan British lawan Jepun. Macam mana tu? Itu dia. Diorang tubuhkan Malayan People's Anti-Japanese Army, MPJA. Atau kita kenal Bintang 3. Tahun 1942, siap dapat bantuan senjata, latihan, semua dari British. Keadaan masa tu memang kompleks lah kan? Memang pun. Lepas Jepun kalah, apa jadi? Okey, lepas Jepun kalah, ada kekosongan kuasa sekejap. MPJA atau Bintang 3 ni pun keluar hutan lah. Masa ni lah diorang mula bertindak kejam sikit pada sesiapa yang diorang syak bersubahat dengan Jepun. Jadi keadaan jadi tegang lah lepas tu. Sangat tegang. Walaupun MPJA ni dibubarkan Disember 1945 dan PKM dibenarkan bergerak secara sah sekejap, diorang terus menyusup masuk dalam Kesatuan Sekerja. Banyak mogok berlaku. Sampai British terpaksa keluarkan Ordinan Kesatuan Sekerja 1948 nak kawal. Las-las PKM diharamkan terus. Faham. Itu membawa kita kepada bab seterusnya. Sekarang mari kita bincangkan bab 6.2, Ancaman Komunis dan Pengisytiharan Darurat. Punca utama darurat ni diisytiharkan ialah keputusan PKM sendirilah. Diorang decide nak lancarkan perjuangan bersenjata, nak tubuh Republik Komunis Malaya secara paksa. Dan ada satu peristiwa pencetus yang spesifik kan? Yang dekat Sungai Siput tu. Ya, betul tu. Pembunuhan 3 orang pengurus ladang Eropah di Sungai Siput, Perak pada 16 Jun 1948. Peristiwa ni memang mengejutkan British lah. Mestilah kan? Jadi Pesuruhjaya Tinggi British masa tu, Sir Edward Gent, terus isytihar darurat. Mula-mula kat beberapa kawasan di Perak dan Johor pada 16 Jun tu juga. Lepas tu 18 Jun dia luaskan ke seluruh tanah Melayu. Maka bermulalah zaman darurat. Keganasan komunis masa darurat ni macam mana pula? Apa bentuk tindakan diorang? Oh, memang teruk. Diorang target ekonomi negara. Serang lombong biji timah, ladang getah, bakar kilang, rosakkan jentera, pekerja diugut, ada yang dibunuh. Tujuannya nak lumpuhkan ekonomi lah kiranya. Tepat sekali. Infrastruktur pun jadi mangsa. Landasan kereta api, paip air, talian telegraf, talian telefon, semua dirosakkan. Orang awam pun hidup dalam ketakutan. Ada ugutan, ada pembunuhan. Pasukan keselamatan pun mesti jadi sasaran kan? Memang, balai polis selalu kena serang hendap. Dan kemuncak keganasan terhadap pentadbiran British tu bila Pesuruhjaya Tinggi sendiri, Sir Henry Gurney, dibunuh dalam satu serang hendap dekat Bukit Fraser, Oktober 1951. Pembunuhan Gurney tu memang satu peristiwa besar lah kan? Menunjukkan betapa seriusnya ancaman tu. Sangat serius masa tu. Okey, sekarang mari kita bincangkan bab 6.3. Usaha kerajaan nak tangani ancaman komunis ni mesti banyak langkah diambilkan. Ya, memang banyak. Paling asas, penguatkuasaan undang-undang darurat tu sendiri.
Undang-undang ni bagi kuasa besar pada kerajaan. Boleh tahan suspek tanpa bicara, hukum berat, termasuk hukuman mati kalau ada senjata api. Haramkan PKM, geledah rumah. Termasuklah pemindahan penduduk ke kampung baru tu kan? Betul, memagar kampung, buat kampung baru, kenakan perintah berkurung, semua bawah undang-undang darurat. Lepas tu, pasukan keselamatan diperkasa habis-habisan. Apa contoh pasukan yang terlibat? Polis ada cawangan khas, special branch untuk risikan, ada special constables, ada polis hutan sekarang ni pasukan gerakan am, PGA, ada polis wanita, ada auxiliary polis. Dan yang sangat penting, unit orang asli Senoi Perak. Komunis memang gerun dengan Senoi Perak ni. Tentera pula? Tentera ada askar Melayu kita, lepas tu askar Commonwealth dari Britain, Australia, New Zealand, Fiji, Gurkha. Ada Sarawak Rangers juga. Dan jangan lupa sukarelawan Home Guard, orang kampung sendiri yang jaga keselamatan kampung. Wah, memang satu mobilisasi besar-besaran. Ada langkah pentadbiran lain tak? Ada. Pendaftaran kebangsaan dan kad pengenalan diperkenalkan Julai 1948. Tujuannya nak kawal pergerakan penduduk, nak kenal pasti siapa komunis, siapa bukan. Lepas tu, rancangan BRICS tahun 1950. Ini sangat penting. Apa tujuan utama rancangan BRICS ni? Tujuannya nak putuskan hubungan PKM dengan penyokong diorang dalam kalangan orang awam yang dipanggil MINUN. MINUN inilah yang bagi makanan, maklumat pada komunis dalam hutan. Jadi BRICS pindahkan penduduk, terutamanya setinggan Cina dekat pinggir hutan tu, masuk ke kampung baru yang ada kawalan pagar dan polis. Tapi bukan semua guna kekerasan kan? Ada pendekatan lain. Ada. Kerajaan cuba juga cara lembut sikit. Contohnya, tawar pengampunan pada September 1949. Siapa anggota komunis yang serah diri akan diampunkan. Lepas tu ada kempen Bulan Rakyat Melawan Penjahat nak galakkan orang awam bagi kerjasama. Dan perang saraf oleh Templar tu? Itu strategi oleh Sir Gerald Templar, pesuruh jaya tinggi yang ganti Gurney, dilantik tahun 1952. Perang saraf ni bukan setakat operasi tentera, tapi lebih kepada nak memenangi hati dan fikiran rakyat. Macam mana caranya tu? Macam-macam. Templar longgarkan syarat kewarganegaraan untuk orang bukan Melayu. Dia adakan pilihan raya peringkat majlis tempatan. Dia tawar hadiah wang tunai yang lumayan untuk tangkapan atau maklumat pasal komunis. Dia cuba pikat hati orang asli. Usaha rundingan ada tak macam rundingan baling tu? Ada rundingan baling Disember 1955. Tunku Abdul Rahman, Ketua Menteri masa tu, jumpa dengan Chin Peng, pemimpin PKM. Tapi gagal. Chin Peng tak nak bubarkan PKM, Tunku pula tak boleh terima syarat tu. Jadi rundingan tu tak berjaya lah. Okey, jelas usaha yang pelbagai tu. Sekarang mari kita bincangkan bab 64, kesan zaman darurat ni. Mesti ada kesan besar kan? Sangat besar kesannya. Dari pelbagai sudut. Politik, sosioekonomi, semua ada. Dari segi politik, secara ironinya, darurat ni mempercepatkan kemerdekaan tanah Melayu. Macam mana tu? Sebab pertama, pelonggaran syarat kerakyatan yang dibuat Templar tu menambah jumlah warga negara, terutamanya bukan Melayu. Kedua, penubuhan MCA tahun 1949 tu penting. Ia tunjukkan pada British yang bukan semua orang Cina sokong komunis, ada yang setia pada tanah Melayu. Dan kerjasama antara kaum. Itu paling penting. Melayu, Cina, India dalam menentang komunis, terutamanya melalui Parti Perikatan, UMO, MCA, MIC, meyakinkan British yang rakyat tanah Melayu dah bersatu padu dan mampu tadbir negara sendiri. Jadi British lebih yakin nak bagi kemerdekaan. Tapi dari segi sosioekonomi, mesti ada kesan negatif kan? Kos perang, penderitaan rakyat. Ya, itu kesan buruknya. Kos keuangan darurat ni sangat tinggi. Ada anggaran kata sampai $10 juta sebulan masa tu. Rakyat memang menderita. Susah nak cari makan, perintah berkurung, hidup dalam ketakutan. Kampung baru tu pula, walaupun selamatkan nyawa, ada kesan lain tak? Ada. Kampung baru tu, walaupun tujuannya baik dari segi keselamatan, secara tak langsung, dia mewujudkan pengasingan kaum. Sebab majoriti yang dipindahkan ke kampung baru tu orang Cina. Jadi, dia macam renggangkan sikit hubungan antara kaum. Dan jangan kita lupa, ramai yang terkorban dalam tempoh ni. Anggota keselamatan, orang awam, anggota komunis sendiri pun ramai yang mati. Satu harga yang mahal lah untuk keamanan. Memang. Akhirnya, selepas 12 tahun bergelut, zaman darurat ni diisytiharkan tamat secara rasmi
pada 31 Julai 1960. Jadi, kalau nak simpulkan kan, tempoh ancaman komunis dan darurat ni memang satu fasa sejarah yang gelap dan penuh cabaran untuk negara kita. Betul. Satu ujian yang getir. Tapi kan di sebalik semua kesukaran tu, banyak strategi penting lahir. Pengalaman pahit ni jugalah yang secara tak langsung mengeratkan lagi kerjasama antara kaum, mempercepatkan langkah kita ke arah kemerdekaan. Dan yang paling penting, ia tinggalkan pengajaran berharga tentang betapa pentingnya perpaduan nasional bila kita hadapi apa jua ancaman. Setuju sangat. Perpaduan tu kunci dia. Baiklah, itu sahaja kupasan kita untuk kali ini. Jumpa lagi dalam episod seterusnya. Selamat datang ke perbincangan kita hari ini. Kita akan lihat sejarah tingkatan 4, khususnya bab 7, usaha ke arah kemerdekaan. Ya, bab ni memang penting. Ia tunjukkan macam mana lepas Perang Dunia Kedua, kesedaran politik tu meningkat. Dan membawa kepada pelbagai usaha, kan? Betul. Usaha dari pelbagai golongan untuk bentuk negara merdeka. Dan satu perkara penting yang British selalu tekankan, ialah perpaduan kaum. Kena ada tu dulu. Okey, jadi kita akan sentuh sikit pasal jawatan kuasa hubungan antara kaum, lepas tu sistem ahli, sistem pendidikan kebangsaan dan juga kerjasama parti politik. Semua ni langkah-langkah penting lah, kan? Memang, semua ni berkait rapat dalam perjalanan nak capai merdeka. Sekarang, mari kita bincangkan bab 7.1, latar belakang idea negara merdeka ni. Lepas perang, idea ni mula bercambah. Macam mana tu? Lepas perang, semangat tu lain macam sikit. Ada Kesatuan Melayu Muda, KMM. Sebelum perang lagi, dah ada idea Melayu Raya. Konsep penyatuan serantau tu, ya? Ya, lepas tu muncul pula Parti Kebangsaan Melayu Malaya, PKMM. Diorang ni nak tanam semangat kebangsaan dan cuba buka ruang kerjasama antara kaum. Tapi ada juga yang lebih keras sikit pendekatannya. Ada. Macam Angkatan Pemula Insaf API. Slogan diorang, Merdeka dengan Darah. Memang kontroversi masa tu. Menunjukkan ada elemen radikal juga. Di Sarawak pun ada pergerakan, kan? Ya, di Sarawak ada Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak, PKMS. Mereka menentang penyerahan Sarawak kepada British. Ada juga Pergerakan Pemuda Melayu, PPM, yang lebih nekat sikit. Kalau UMNO pula, macam mana permulaan dia? UMNO pada mulanya fokus utama dia menentang Malayan Union, pertahankan hak Melayu dan Raja-Raja Melayu. Tapi lama-kelamaan, diorang ubah fokus juga ke arah kemerdekaan.
Ada juga parti-parti lain kan? MIC, MCA. Betul, MIC untuk masyarakat India, MCA untuk masyarakat Cina. Mula-mula memang jaga kepentingan komuniti masing-masing. Tapi kemudiannya, mereka ni jadi rakan kerjasama penting untuk capai merdeka. Selain tu ada Hizbul Muslimin, PAS. Ya, Hizbul Muslimin dan kemudian PAS membawa aspirasi negara Islam. Lepas tu ada juga IMP, Independence of Malayan Party yang Datuk On Jaafar tubuhkan lepas keluar UMNO. Oh, IMP itu yang bawa idea Tanah Melayu untuk Malayan tu kan? Tepat sekali. Menekankan perpaduan kebangsaan melalui identiti Malayan. Jadi kita nampak kat sini ada macam-macam ideologi. Dari Melayu Raya, nasionalisme Melayu, pendekatan pelbagai kaum, sampailah ke negara Islam. Tapi walau apa pun, ideologi, matlamat akhir tu serupa. Nak bebas daripada British, nak capai kedaulatan. Okey, sekarang mari kita bincangkan bab 7.2. Jawatan Kuasa Hubungan Antara Kaum atau CLC. Kenapa ia ditubuhkan? CLC ni ditubuhkan tahun 1949. Tujuannya jelas, sebab lepas perang, hubungan antara kaum agak tegang sikit. Jadi CLC ni nak kaji hubungan kaum. Cari jalan penyelesaian lah ya. Ya, nak betulkan apa yang tak seimbang dari segi politik, ekonomi, sosial. Nak wujudkan harmoni lah, senang cerita. Siapa yang terlibat dalam CLC ni? Pengerusinya EEC Turai Singham. Ahlinya pula tokoh-tokoh penting macam Datuk On Jaafar dari MMO, Tan Chen Lock dari MCA dan pemimpin kaum lain. Isu apa yang paling kritikal dibincangkan? Banyak isu besar. Contohnya, persediaan ke arah berkerajaan sendiri. Lepas tu isu sensitif macam kedudukan istimewa orang Melayu. Itu mesti perbincangan yang hangat tu. Memang, juga isu kedudukan ekonomi Melayu yang agak ketinggalan dan syarat kewarganegaraan untuk bukan Melayu serta sistem pendidikan yang macam-macam jenis tu. Jadi apa hasil rundingan CLC ni? Apa yang dicapai? Hasilnya penting, ada tolak ansur. Contohnya, CLC cadangkan pilihan raya diadakan secara berperingkat. Mereka iktiraf kedudukan istimewa Melayu, tapi pada masa sama kepentingan sah kaum lain pun diiktiraf. Ada kaitan dengan ekonomi dan kewarganegaraan juga. Ada. Untuk ekonomi Melayu dicadangkan penubuhan RIDA. Ini macam timbal baliklah. Sebagai balasan untuk RIDA tu, syarat kewarganegaraan untuk bukan Melayu dilonggarkan sikit. Oh, ada tolak ansur di situ. Pendidikan pula? Pendidikan dicadangkan sistem yang seragam. Jadi CLC ni tunjukkan permulaan proses rundingan, tolak ansur, permuafakatan antara pemimpin kaum. Asas penting untuk kestabilan negara. Sekarang, mari kita bincangkan bab 7.3. Lepas CLC, ada sistem ahli pula. Ini langkah British ke? Ya, ini selaras dengan dasar dekolonisasi British, tapi ada juga desakan dari pemimpin tempatan macam Datuk On Jaafar. Sir Henry Gurney perkenalkan sistem ahli ni tahun 1951. Fungsinya macam mana? Macam kabinet ke? Boleh kata macam kabinet bayangan lah. Tujuannya nak latih penduduk tempatan mentadbir negara sendiri. Jadi, pemimpin tempatan diberi portfolio lah ya? Betul, anggota Majlis Perundangan Persekutuan diberi tanggungjawab jaga portfolio tertentu. Macam Datuk On Jaafar pegang hal ehwal dalam negeri, EEC Turai Singham jaga pelajaran. Siapa yang lantik ahli-ahli ini? Mereka dilantik oleh Pesuruhjaya Tinggi British tapi dengan persetujuan Majlis Raja-Raja. Jadi, kepentingan sistem ahli ini jelas lah ya? Latihan pentadbiran. Ya, latihan praktikal bagi pendedahan kepada bakal pemimpin. Dan satu lagi, ia juga satu proses pupuk perpaduan kaum. Sebab ahlinya datang dari pelbagai kaum, bekerja bersama dalam pentadbiran. Okey, faham. Sekarang, mari kita bincangkan bab 7.4, sistem pendidikan kebangsaan. Sebelum ni, keadaan pendidikan memang agak berpecah kan? Sangat berpecah. Ada sekolah vernacular, Melayu, sekolah Cina, sekolah Tamil. Lepas tu ada sekolah Inggeris, sekolah agama. Masing-masing dengan bahasa pengantar dan kurikulum sendiri. Memang susah nak pupuk perpaduan macam tu. Susah. Jurang tu wujud. Jadi banyak usaha dibuat nak wujudkan satu sistem kebangsaan. Ada laporan Barnes tahun 1951. Apa cadangan laporan Barnes? Dia cadangkan sekolah rendah guna bahasa Melayu atau bahasa Inggeris sahaja. Tapi ini dibantah hebat oleh masyarakat Cina. Jadi ada tindak balas? Ada.
Muncul pula laporan Fan Wu juga tahun 1951. Laporan ni datang dari komuniti Cina minta sekolah Cina diteruskan. Tapi kurikulumnya kena berorientasikan tanah Melayu. Lepas tu, Ordinan Pelajaran 1952. Ya, ordinan ni cuba gabungkan cadangan Barnes dan Fan Wu. Macam cari jalan tengah lah. Tapi masih juga ada tentangan. Tak berjaya sepenuhnya. Di Sarawak dan Sabah pun ada usaha juga kan? Ada. Di sana ada laporan Woodhead tahun 1955. Cadangannya lebih tekankan bahasa Inggeris dan sukatan pelajaran yang seragam. Jadi, langkah mana yang betul-betul berjaya? Langkah paling signifikan ialah Penyata Jawatan Kuasa Pelajaran 1956. Kita kenal sebagai Penyata Razak. Ini yang jadi titik tolak penting. Apa kandungan utama Penyata Razak ni? Ia cadangkan sistem persekolahan yang sama untuk semua kaum. Sekolah rendah, sekolah menengah, bahasa kebangsaan jadi bahasa pengantar utama. Dan kurikulum yang seragam, bercorak kebangsaan. Jadi, Penyata Razak ni yang jadi asas sistem pendidikan kita? Tepat sekali. Ia jadi asas kepada Ordinan Pelajaran 1957 dan sistem pendidikan negara selepas merdeka. Tujuannya jelas, nak pupuk integrasi nasional melalui pendidikan. Baik, sekarang mari kita bincangkan bab 7.5, bahagian terakhir. Penubuhan parti politik dan kerjasama antara parti. Lepas perang memang banyak parti muncul kan? Banyak, macam cendawan tumbuh lepas hujan. Ada PKMM, MNO, MCA, PAS. Itu di Malaya. Di Sarawak dan Sabah pun ada parti-parti tempatan juga. Kebanyakannya mula-mula ikut kaum masing-masing. Ya, pada peringkat awal, kebanyakannya berasaskan kaum atau kawasan. Tapi, lama-kelamaan, timbul kesedaran. Kesedaran yang kalau nak merdeka, tak boleh bergerak sendiri-sendiri. Kena ada kerjasama. Ada contoh kerjasama awal? Ada. Kita boleh tengok Pakatan Putera AMCJ. Walaupun tak berjaya sepenuhnya, ia satu usaha awal gabungkan kumpulan nasionalis Melayu dengan kumpulan bukan Melayu untuk cadangkan perlembagaan rakyat. Kerjasama ni jadi lebih penting bila dekat dengan pilihan raya. Sangat penting. Kita lihat ada persidangan kebangsaan pada 1954, lepas tu konvensyen kebangsaan juga 1954. Apa tujuan persidangan dan konvensyen ni? Untuk bincang kemungkinan wujudkan gabungan politik yang lebih besar dan yang penting, mereka sama-sama desak British adakan pilihan raya persekutuan secepat mungkin. Dan kemuncaknya, Parti Perikatan. Ya, kemuncaknya ialah pembentukan Parti Perikatan secara rasmi pada 1954. Ia bermula dengan kerjasama UMNO dan MCA dalam pilihan raya Majlis Perbandaran yang terbukti berjaya. Lepas tu MIC sertai. Betul. Kemudian MIC pun sertai. Logo kapal layar tu sangat simbolik. Menunjukkan kesediaan UMNO, MCA dan MIC wakil 3 kaum terbesar untuk berlayar bersama harungi cabaran ke arah kemerdekaan. Jadi kerjasama politik antara kaum ni lah formula kejayaan dia ya? Boleh dikatakan begitu. Kerjasama inilah yang berjaya yakinkan British bahawa penduduk tanah Melayu dah bersedia dan bersatu untuk merdeka. Ia tunjuk kematangan politik. Jadi kalau kita rumuskan, usaha ke arah kemerdekaan ni memang satu proses yang berlapis-lapis ya? Memang, bermula dari percambahan idea oleh pelbagai kumpulan, lepas tu ada rundingan antara kaum dalam CLC. Kemudian latihan pentadbiran, melalui sistem ahli, usaha menyatukan sistem pendidikan yang kompleks tu. Dan akhirnya, kemuncak kerjasama politik melalui Parti Perikatan. Semua ni saling berkaitan. Jelaslah, walaupun ada banyak perbezaan pandangan, banyak cabaran, tapi langkah-langkah ni semua penting. Sangat penting. Ia menunjukkan proses kematangan politik dan betapa perlunya permuafakatan, tolak ansur, toleransi untuk bina sebuah negara bangsa yang merdeka dan bersatu. Jumpa lagi dalam episod seterusnya. Jangan lupa
Selamat datang semua. Hari ni kita nak sembang pasal satu topik yang sangat asas dalam sejarah kita, iaitu bab 8, Sejarah Tingkatan 4, Pilihan Raya. Betul tu. Pilihan raya ni kan dia macam nadi demokrasi. Cara rakyat pilih kerajaan. Dan dalam perbincangan ni, kita akan tengok macam mana ia bermula kat negara kita, pilihan raya umum pertama, apa jadi lepas tu dengan Majlis Perundangan Persekutuan dan Kabinet pertama kita. Okey. Kita akan pecahkan ikut subtopik dalam bab tu lah ya. Baik, sekarang mari kita bincangkan bab 8.1, Perkembangan Awal Pilihan Raya. Macam mana mulanya ni? Okey. Sebenarnya, pilihan raya kat Tanah Melayu ni, dia tak terus mula kat peringkat kebangsaan tau. Dia mula kecil-kecil dulu kat peringkat Majlis Perbandaran. Oh, ya ke? Kenapa macam tu? Ini semua selaras dengan Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948 dan juga ada Ordinan Pilihan Raya Pihak Berkuasa Tempatan tahun 1950. Kira macam langkah persediaan lah. Jadi macam latihan demokrasi lah kiranya. Kat mana yang paling awal tu? Yang pertama sekali diadakan ialah Pilihan Raya Majlis Perbandaran Georgetown tahun 1951. Masa tu 9 ahli pesuruhjaya dipilih. Okey, Georgetown 1951. Lepas tu? Lepas tu yang agak penting juga, Pilihan Raya Majlis Perbandaran Kuala Lumpur tahun 1952. Yang ni special sikit sebab Kenapa tu? Sebab kat sinilah kita nampak kerjasama politik terawal antara UMNO Kuala Lumpur dengan MCA Selangor. Diorang tubuh perikatan, masuk bertanding dan menang 9 daripada 12 kerusi. Banyak tu. Wah, jadi gabungan perikatan yang kita kenal tu akarnya kat sinilah ya? Boleh kata macam tu lah. Kejayaan kat KL ni jadi macam model. Lepas tu kerjasama UMNO MCA ni diguna pakai kat pilihan raya bandaran lain. Johor Bahru, Ipoh, Melaka, Seremban. Dan ia berjaya juga kat tempat lain? Ya, kebanyakannya berjaya. Kemuncaknya dalam pilihan raya negeri tahun 1954, perikatan menang besar. Dapat 226 daripada 268 kerusi negeri. Jadi jelaslah pilihan raya tempatan ni memang penting sebagai tapak latihan sebelum ke peringkat lebih besar kan? Tepat sekali. Latihan demokrasi dan persediaan ke arah berkerajaan sendiri. Okey, mantap. Sekarang mari kita bincangkan bab 8.2. Proses pilihan raya umum pertama. Ni mesti lagi besar ceritanya. Yang ni memang peristiwa besar. Pilihan raya umum pertama tahun 1955. Tujuannya nak pilih ahli untuk Majlis Perundangan Persekutuan atau MPP. Ini langkah kritikal sebelum merdeka. Siapa yang luluskan pilihan raya ni? Raja-Raja Melayu dah bagi persetujuan dan Pesuruhjaya Tinggi British masa tu. Sir Donald McGillivray yang isytiharkan. Macam mana proses dia? Mesti rumit kan? Dia bermula dengan rundingan dalam jawatan kuasa pilihan raya. Isu utama masa tu nak tentukan berapa ramai ahli MPP yang patut dipilih. Berapa ramai yang lantikan. Ada macam 2 cadangan utama, bentuk A dan bentuk B. Oh, ada perbezaan pendapat lah ya? Ya, Tunku Abdul Rahman dan Parti Perikatan masa tu, diorang nak majoriti ahli dipilih rakyat. Sampai Tunku kena pergi London tahun 1954 untuk runding pasal ni. Akhirnya, dapat kompromi, setuju 52 ahli dipilih melalui pilihan raya. Daripada 100 ahli MPP keseluruhannya. Okey, dah setuju 52 kerusi. Lepas tu, apa langkah-langkah utama pilihan raya tu? Baik, mula-mula kena tentukan sempadan kawasan pilihan raya. Ada 52 kawasan lah kan? Lepas tu, rang undang-undang pilihan raya diluluskan bulan Ogos 1954. Kemudian, daftar pengundi. Betul. Kena daftar pengundi. Syarat dia masa tu mesti warga negara Persekutuan Tanah Melayu, umur 21 tahun ke atas, dah duduk kat kawasan tu sekurang-kurangnya 6 bulan. Majoriti pengundi masa tu orang Melayu, dalam 84.2%. Okey. Lepas daftar, penamaan calon pula. Ya, hari penamaan calon pada 15 Jun 1955. Calon pun ada syarat juga. Warga negara, umur 21 tahun, dah menetap 12 bulan dan kena tahu bahasa Inggeris dan bahasa Melayu. Lepas tu, kempen selama 45 hari. Lama juga kempen tu. Hari mengundi bila? Mengundi pada 27 Julai 1955. Lepas mengundi, proses kira undi. Dan akhirnya, pengumuman keputusan. Yang ini paling dramatik lah.
Apa keputusannya? Parti Perikatan, gabungan MMO, MCA, MIC masa tu menang besar gira 51 daripada 52 kerusi. Yang di pertandingan, hanya 1 kerusi terlepas. 51 daripada 52. Itu memang kemenangan mutlak lah. Kat Sarawak dan Sabah macam mana pula masa ni? Ada pilihan raya juga? Ada, tapi kat peringkat tempatan dulu. Di Sarawak, pilihan raya tempatan pertama tahun 1956 untuk Kuching Municipal Council. Lepas tu 1957 untuk Sibuk. Kat Sabah pula, tahun 1962, baru mula pilihan raya kerajaan tempatan. Ini pun sama, langkah persiapan ke arah berkerajaan sendiri kat sana. Baik, faham. Sekarang, mari kita bincangkan bab 8.3. Penubuhan Majlis Perundangan Persekutuan atau MPP. Apa jadi lepas Perikatan menang besar tu? Okey, lepas kemenangan tu, MPP dibentuk semula berdasarkan keputusan pilihan raya 1955. Komposisinya berubah banyak berbanding MPP tahun 1948. Apa beza utama dia? Beza paling besar, MPP 1955 ni majoriti ahlinya, iaitu 52 orang daripada 100, dipilih oleh rakyat macam kita ni. Dulu, majoriti ahli dilantik atau pegawai British. Selain 52 yang dipilih tu, ada ahli lain yang dilantik macam wakil kepentingan tertentu, menteri besar negeri dan wakil negeri-negeri selat. Jadi impak penubuhan MPP 1955 ni mesti besar kan? Sangat besar. Pertama, Tunku Abdul Rahman, Ketua Parti Perikatan, dilantik jadi Ketua Menteri yang pertama. Dia yang ketuai kerajaan. Kedua, kuasa pentadbiran British mula beralih sikit-sikit kepada orang tempatan. Sistem ahli yang lama tu dimansuhkan. Maknanya kerajaan dah mula dipimpin orang kita lah. Betul. Ini perkembangan penting dalam amalan demokrasi. Kerajaan dah dipimpin oleh wakil yang dipilih rakyat. Ia juga tunjukkan yang pemimpin pelbagai kaum boleh bekerjasama dan berkongsi kuasa. Satu lagi fakta menarik, Puan Halimatan Abdi Majid jadi ahli wanita pertama dalam MPP tau. Wah, bagus tu. Sejarah penting. Okey, kita dah tengok MPP. Sekarang mari kita bincangkan bab 8.4. Peranan Kabinet Pertama Persekutuan Tanah Melayu. Baik. Lepas MPP dibentuk, langkah seterusnya ialah tubuh Kabinet. Kabinet pertama ni dibentuk lepas pilihan raya 1955 dan diketuai oleh Tunku Abdul Rahman sebagai Ketua Menteri. Diumumkan pada 4 Ogos 1955. Siapa ahli Kabinet pertama ni? Semua orang tempatan ke? Kabinet ni ada 10 orang menteri dari Parti Perikatan, semua orang tempatan. Tapi, ada juga 3 orang pegawai British yang masih pegang portfolio penting macam Menteri Kewangan, Menteri Hal Ehwal Ekonomi dan Setiausaha Pertahanan. Jadi apakah tugas utama Kabinet pertama ni? Peranan diorang? Peranan diorang sangat kritikal. Pertama, bincang isu keselamatan dalam negeri. Sebab masa tu, ancaman komunis masih ada lagi kan? Lepas tu, uruskan soal pertahanan dan kewangan negara. Ada fokus lain tak? Ada. Diorang fokus pada keperluan rakyat tempatan dalam perkhidmatan awam. Nak melayanize perkhidmatan awam. Maksudnya, kurangkan pegawai Eropah dan bagi lebih banyak peluang ke orang tempatan. Dan paling utama sekali, Apa dia? melaksanakan mandat rakyat untuk dapatkan kemerdekaan. Termasuklah berunding dengan British dan minta kuasa veto Pesuruhjaya Tinggi dihapuskan. Kuasa veto ni membolehkan British batalkan apa-apa keputusan kerajaan tempatan. Boleh bagi contoh peranan spesifik menteri-menteri dalam kabinet tu? Boleh. Contohnya, Tunku sendiri sebagai Ketua Menteri, dialah yang jadi Ketua Perunding untuk kemerdekaan. Datuk Abdul Razak Hussein sebagai Menteri Pelajaran, dia mula rangka dasar pendidikan kebangsaan untuk satukan rakyat pelbagai kaum. Menteri lain? Leong Yukoh, Menteri Kesihatan, fokus dia nak tingkatkan mutu perkhidmatan perubatan masa tu. Semua menteri ni main peranan penting bekerjasama sebagai satu pasukan. Nampak gaya macam satu pasukan yang mantap lah ya, walaupun baru pertama kali. Memang, Kabinet pertama ni tunjukkan kepimpinan yang berwibawa dan semangat kerjasama antara kaum untuk bangunkan negara menuju kemerdekaan. Okey, jadi secara ringkasnya, kita dah lihat perjalanan demokrasi kita ni bermula dari peringkat kecil, pilihan raya tempatan, lepas tu langkah besar dengan pilihan raya umum 1955, kemenangan perikatan bawa kepada MPP yang majoritinya dipilih rakyat, dan seterusnya Kabinet pertama pimpinan Tunku Abdul Rahman. Betul tu. Semua peristiwa ni, pilihan raya tempatan, PRU 55, MPP, Kabinet pertama,
adalah langkah-langkah asas yang sangat penting. Ia bina tapak untuk tanah Melayu capai status berkerajaan sendiri dan akhirnya merdeka. Ia juga tunjuk kesediaan rakyat pelbagai kaum untuk bekerjasama dan amalkan demokrasi. Bila kita faham sejarah awal institusi demokrasi kita ni kan, ia ingatkan kita betapa bernilainya hak kita untuk mengundi dan tanggungjawab kita semua dalam sistem demokrasi hari ini. Terfikir juga, apa agaknya pandangan pemimpin awal kita kalau diorang tengok keadaan demokrasi kita sekarang kan? Sesuatu untuk anda semua renungkan. Jumpa lagi dalam perbincangan seterusnya. Selamat datang semua ke kupasan mendalam kita. Hari ini kita akan fokus pada bab 9, Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957. Ya? Ini satu detik yang sangat penting dalam sejarah kita kan. Macam penanda jalan terakhir ke arah kemerdekaan. Betul tu, memang satu momen bersejarah. Kita akan cuba lihat nanti macam mana rundingan kemerdekaan tu berjalan. Lepas tu, apa peranan Suruhanjaya khas yang dibentuk masa tu? Proses penggubalan perlembagaan tu sendiri pun agak berliku. Ya, mesti banyak cabaran. Dan akhirnya, perjanjian yang jadi asas negara kita. Tujuannya, supaya kita sama-sama faham proses yang agak kompleks ni. Dan kita hargai semangat muafakat yang dicapai. Okey, menarik. Mari kita mulakan perbincangan bab 9.1, Usaha Rundingan Kemerdekaan. Baik, selepas Perang Dunia Kedua dan lepas pilihan raya umum 1955 yang Perikatan menang besar tu, Ya, masa tu semangat nak merdeka memang kuat. memang tengah membara. Pihak British pun masa tu dah macam bagi jaminan ke arah berkerajaan sendirilah. Jadi, rundingan di London tu jadi kunci utama. Tepat sekali. Jadi satu rumbungan yang sangat signifikan diketuai oleh Tunku Abdul Rahman sendiri bertolak ke London pada 1 Januari 1956. Naik kapal MV Asia tu kan dari Singapura. Ya, betul. Selepas dapat restu daripada Raja-Raja Melayu. Itu penting. Nampaknya ini bukan rombongan calang-calang lah ya. Macam gabungan wakil yang sangat strategik. Memang strategik. Ada wakil Raja-Raja Melayu macam Datuk Panglima Bukit Gantang dan wakil Parti Perikatan. Tentulah Tunku sendiri, Datuk Abdul Razak Hussein, Kolonel H.S. Lee, Dr. Ismail Abdul Rahman. Nama-nama besar tu. Ya, dan yang menariknya, usaha mereka ni dapat sokongan padu dari rakyat pelbagai kaum kat Tanah Melayu masa tu. Itu memberi kekuatan lah kan. Oh ya, perjalanan mereka tu singgah dulu di Karachi, Pakistan sebelum sampai London pada 14 Januari 1956. Jadi bila dah sampai London tu,
Apakah pendekatan atau strategi utama rombongan kita ni? Okey, ini strategi Tunku yang bijak. Kuncinya ialah beliau pastikan dapat persetujuan Raja-Raja Melayu dulu sebelum mula rundingan rasmi dengan British. Oh, kenapa macam tu? Tujuannya jelas, supaya bila berdepan dengan pihak British, mereka ni nampak sebagai satu blok, satu suara yang padu. Faham. Jadi lebih kuatlah tuntutan kemerdekaan tu. Betul. Satu langkah yang sangat bijak untuk kuatkan posisi rundingan mereka. Okey, jelas untuk bahagian tu. Bila dah berjaya di London, mesti ada langkah seterusnya kan? Mari kita bincang bab 9.2, Peranan Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Anggotanya macam mana pula? Anggotanya ni bukan orang tempatan. Mereka ni pakar undang-undang dari negara Commonwealth. Oh, dari mana tu? Ada dari Britain, Australia, India dan juga Pakistan. Okey, dengan anggota pakar dari luar ni, apakah tugas-tugasan spesifik Suruhanjaya ni? Mesti besar tanggungjawabnya. Memang besar. Tugas utama mereka antaranya, pertama, kena kaji dulu aturan perlembagaan yang dah ada masa tu. Okey, Kedua, beri cadangan untuk perlembagaan persekutuan yang baru sebagai satu unit tunggal berkerajaan sendiri dalam Commonwealth. Mesti berasaskan demokrasi berparlimen, ada 2 Dewan Perundangan. macam sistem kita sekarang lah ya. Lebih kurang asasnya dari situ. Ketiga, kena wujudkan kerajaan pusat yang kuat. Tapi pada masa sama, negeri-negeri masih ada autonomi tertentu. Keseimbangan tu penting. Ya. Keempat, melindungi kedudukan Raja-Raja Melayu. Kelima, cadangkan jawatan ketua negara, iaitu yang di Pertuan Agong. Keenam, kena rangka satu bentuk kewarganegaraan untuk semua penduduk. Dan yang ketujuh, ni pun sangat penting, menjaga kedudukan istimewa orang Melayu dan juga kepentingan sah kaum-kaum lain. Wah, banyak tu. Memang kerja mengimbangi yang rumit. Sangat rumit. Ada soalan ni, kenapa agaknya anggota Suruhanjaya ni dipilih dari luar Tanah Melayu? Apa rasionalnya? Sumber menyatakan, pemilihan anggota luar ni sebab mereka dilihat lebih neutral. Tak terikat dengan mana-mana kepentingan politik atau kaum tempatan. Jadi untuk elak bias lah ya. Macam itulah. Tambahan pula, mereka semua ada latar belakang undang-undang Commonwealth yang sama. Jadi ada kepakaran dan pengalaman dari negara lain yang mungkin dah lalui proses serupa. Nak pastikan perlembagaan tu adil dan boleh diterima semua pihak. Logik juga tu. Okey, bergerak ke bab seterusnya. Bab 9.3, Langkah Penggubalan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu yang Merdeka. Proses ni mesti lagi mencabar kan? Tepat sekali. Kalau tadi Suruhanjaya Reid tu rangka tugas, sekarang masuk fasa kumpul input. Kumpul input? Maksudnya? Suruhanjaya Reid ni buka pintu seluas-luasnya untuk orang ramai bagi pandangan. Mereka terima 131 memorandum bertulis. Wah, 131. Banyak tu. Dari siapa semua tu? Macam-macam pihak. Ada dari Raja-Raja Melayu, parti-parti politik macam Perikatan, PAS pun ada, badan-badan awam, persatuan, malah orang perseorangan pun hantar. Jadi, apa isu-isu utama yang dibangkitkan dalam memorandum tu semua? Isunya pun pelbagai. Merangkumi soal pentadbiran negara, kewangan, bahasa, pendidikan, kedudukan istimewa orang Melayu. Dan mesti isu kerakyatan kan? Selalu jadi isu hangat. Ya, betul. Isu kerakyatan, terutamanya prinsip jus soli, kerakyatan berdasarkan tempat lahir itu, jadi antara topik perdebatan yang paling hangat masa tu. Ada banyak pandangan berbeza. Boleh bayangkan. Jadi, dengan begitu banyak pandangan yang kadang-kadang mungkin bertentangan, macam mana reaksi terhadap draft awal yang Suruhanjaya Reid sediakan? Bereaksinya memang pelbagai, macam yang dijangka lah. Contohnya UMNO, mereka boleh terima prinsip jus soli itu, tapi dengan syarat-syarat tertentu. Syarat apa tu? Antara syaratnya berkaitan dengan kedudukan istimewa orang Melayu lah. Dan UMNO juga tegas mahukan Islam sebagai agama rasmi persekutuan dan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi. Faham. Pihak lain macam mana? PAS. TS pula, pendirian mereka lebih ke arah mahukan penekanan yang lebih kuat kepada Islam dalam perlembagaan. Okey. Ada dari kaum lain? Ada. Contohnya, ada suara dari sesetengah pihak masyarakat Cina yang mahu bahasa Mandarin juga diberi pengiktirafan. MIC pula, wakil kaum India, mahu hak penggunaan bahasa Tamil diberi perhatian. Jadi memang jelaslah ya, ini bukan satu proses yang mudah. Perlu banyak tolak ansur. Sangat perlu. Semangat tolak ansur tu jadi kunci.
Jadi selepas draft awal tu dibincangkan, dapat pelbagai reaksi, apa langkah seterusnya? Macam mana nak capai kata putus? Selepas semua maklum balas tu dikumpulkan dan dipertimbangkan, Tunku Abdul Rahman mengetuai satu lagi rombongan ke London. Ni pada Mei 1957. Ke London lagi? Untuk apa kali ni? Untuk selesaikan beberapa isu yang masih tergantung, yang perlukan rundingan lanjut dengan pihak British. Nak muktamadkanlah. Akhirnya, draft perlembagaan yang dah dipersetujui itu dibentangkan dan dibahaskan di Majlis Perundangan Persekutuan. Itu pada 10 hingga 11 Julai 1957. Saat-saat akhir dah tu. Memang. Lepas tu, ia diluluskan oleh Parlimen British di London dan juga oleh Majlis Perundangan Persekutuan kita di sini pada bulan Ogos 1957. Betul-betul beberapa minggu je sebelum tarikh kemerdekaan. Sempat siap ya. Hebat perancangan dan usaha mereka. Okey, kita dah sampai ke penghujung proses ni. Mari kita lihat bab 9.4. Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957. Ini kemuncaknya lah, kan? Ya, inilah detik pemeteraian segalanya. Boleh kata ini dokumen kelahiran negara kita yang merdeka. Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957 ni ditandatangani pada 5 Ogos 1957. Siapa pihak yang mendandatangani perjanjian ni? Pihak utamanya ialah Raja-Raja Melayu bagi pihak negeri-negeri Melayu dan Sir Donald McGillivray, Persuruhjaya Tinggi British ketika itu, bagi pihak Queen Elizabeth II. Dan perjanjian inilah yang menjadi asas kepada Perlembagaan Persekutuan. Tepat sekali. Ia menjadi dokumen undang-undang asas yang membolehkan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 berkuat kuasa secara rasmi pada 31 Ogos 1957. Boleh kita perincikan sikit tak? Apakah teras utama atau intipati dalam perjanjian bersejarah ni? Apa perkara-perkara pokok yang terkandung? Tentu, intipatinya merangkumi beberapa perkara asas negara kita yang kekal hingga kini. Pertama, pengamalan sistem raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen. Termasuk pemilihan yang di Pertuan Agong tu. Ya, termasuk mekanisme pemilihan yang di Pertuan Agong dalam kalangan Raja-Raja Melayu setiap 5 tahun. Kedua, isu kewarganegaraan. Perjanjian ini meletakkan siapa yang layak jadi warga negara, sama ada melalui kuat kuasa undang-undang, lahir di sini, memohon didaftarkan atau melalui proses naturalisasi. Perkara 14, 15 dan 19 dalam perlembagaan tu jelaskan hal ni. Penting tu isu kerakyatan. Lagi? Ketiga, kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum lain. Ini satu lagi elemen penting hasil tolak ansur, dijamin oleh Yang di-Pertuan Agong di bawah perkara 153. Okey. Agama dan bahasa puna? Keempat, kedudukan agama Islam. Ditetapkan sebagai agama persekutuan, tapi pada masa yang sama, perkara 11 menjamin kebebasan untuk agama-agama lain diamalkan dengan aman dan damai. Dan kelima? Bahasa Melayu. Ya, kelima, kedudukan bahasa Melayu. Ditetapkan sebagai bahasa kebangsaan mengikut perkara 152. Tapi, hak untuk menggunakan atau mempelajari bahasa lain tidak dinafikan. Jadi secara ringkasnya, kita dah lihat keseluruhan perjalanan pembentukan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 ni. Bermula dari usaha rundingan kemerdekaan di London, Ya, kemudian peranan penting Suruhanjaya Reid dalam rangka draft awal. proses penggubalan yang melibatkan begitu banyak input dan perdebatan dari pelbagai pihak. Sehinggalah termeterainya Perjanjian Persekutuan pada Ogos 1957. Apa yang paling penting untuk kita ambil iktibar ialah perlembagaan negara kita ni bukan sekadar satu dokumen undang-undang yang kaku. Ia lahir daripada proses perbincangan yang panjang, debat yang hangat. Tapi yang paling utama, Semangat kompromi tu. ya semangat kompromi, tolak ansur dan persetujuan bersama antara semua pihak yang terlibat. Raja-Raja Melayu, pemimpin politik pelbagai kaum dan input dari rakyat juga diambil kira. Inilah asas kukuh yang membentuk negara Malaysia kita sehingga ke hari ini. Satu asas yang perlu kita fahami dan hargai sentiasa. Terima kasih atas perkongsian yang mendalam ni. Sekian untuk kupasan kita kali ini. Jumpa lagi. Jumpa lagi.
Selamat datang semua ke perbincangan kita. Hari ini kita nak selami satu topik yang sangat penting dalam sejarah kita, iaitu pemasyuran kemerdekaan negara. Kita akan fokus pada bab 10, sejarah tingkatan 4. Kita akan tengok detik-detik penting tu dan macam mana asas negara kita dibentuk lepas merdeka. Ini kisah kita semua sebenarnya. Okey, jom kita mula dengan yang paling asas dulu. Bab 10.1 ni. Apa sebenarnya maksud merdeka? Kan? Macam selalu dengar, tapi apa dia sebenarnya? Secara ringkasnya, bebas dari kuasa asing, boleh urus negara sendiri, macam tu ke? Ya, betul tu. Secara asasnya macam tu lah. Kalau ikut Kamus Dewan pun, dia kata bebas dari penjajahan, kurungan atau naungan. Tapi, ia lebih mendalam sikit. Merdeka ni berkait rapat dengan kedaulatan. Maksudnya, negara kita ada kuasa penuh, kuasa tertinggi, nak uruskan hal sendiri. Tak ada campur tangan luar. Oh, faham. Menariknya, saya ada baca juga pandangan tokoh-tokoh dulu pasal merdeka ni. Ada dari luar, ada dari dalam negara kita sendiri. Macam Syed Jamal Al-Din Al-Afghani, dia tekankan pasal semangat kebangsaan kan, cinta tanah air. Betul. Dia kaitkan dengan perpaduan untuk lawan penjajah. Lepas tu ada Mahatma Gandhi. Dia punya pandangan lagi luas. Bukan setakat politik je, tapi merdeka dari segi ekonomi, dari segi moral. Tokoh-tokoh kita macam mana pula? Mesti ada pandangan tersendiri kan? Mesti ada. Contohnya, bapa kemerdekaan kita, almarhum Tunku Abdul Rahman. Dia lihat merdeka ni bukan penamat tau. Dia kata macam satu perhentian je dalam perjalanan yang panjang. Lepas mereka, katanya, tanggungjawab kita sebagai rakyat lah untuk terus berkhidmat, usaha bangunkan negara. Bukan sekadar berhenti di situ. Ya. Lepas tu, Tun Dr. Mahathir Mohamad pula, dia tambah lagi. Dia kata, merdeka bukan cuma bebas badan dari penjajah. Yang lagi penting, bebas pemikiran. Jangan jadi pemikiran terjajah. Kena ada penghayatan, kena ada rasa sayang kat negara, sanggup berkorban. Bukan setakat kibar bendera je. Maksudnya bebas minda tu lagi penting lah ya? Sangat penting. Okey, lepas kita dah faham sikit sebanyak makna merdeka ni, kita tengok pula macam mana persediaan nak sambut hari bersejarah tu. Kita masuk bab 10.2, persediaan menyambut pemasyhuran kemerdekaan negara. Mesti gempak persediaan dia kan? Oh, memang teliti persediaannya. Ada 2 jawatan kuasa utama dibentuk masa tu. Jawatan kuasa persediaan fizikal dengan jawatan kuasa sambutan. Yang fizikal ni, tugas dia macam nama dia lah. Sediakan benda-benda fizikal yang simbolik. Paling utama, Stadium Merdeka tu. Stadium Merdeka yang ikonik tu. Yang tu. Arkitek dia, S.E. Jukes. Kos dia masa tu 2.5 juta ringgit tau. Besar tu zaman tu. Siap cepat pula tu. Selain stadium, apa lagi yang disediakan oleh jawatan kuasa fizikal ni? Banyak lagi simbol negara yang kita guna sampai sekarang. Contohnya, lagu negaraku. Asalnya lagu negeri Perak, terang bulan. Ada jawatan kuasa khas pilih lagu ni. Tunku sendiri pengurusinya. Lirik tu Saiful Bahari yang tulis. Oh, begitu rupanya sejarah negaraku. Bendera kita pula. Bendera Persekutuan Tanah Melayu, rekaan Encik Muhammad Hamzah dari Johor, dah disahkan awal lagi, tahun 1950. Lepas tu, Jata Negara, gabungan lambang negeri-negeri tu, Raja-Raja Melayu perkenan bulan Mei 1957. Dan Bunga Kebangsaan, Bunga Raya. Yang ni Tunku sendiri pilih lepas kaji pandangan orang ramai. Semua ni jadi identiti kita lah. Lengkap dengan simbol-simbol negara. Okey, itu jawatan kuasa fizikal. Jawatan kuasa sambutan pula. Apa peranan diorang? Yang ni pula bahagian nak bagi meriah. Diorang susun atur cara sambutan kat KL dan negeri-negeri lain. Bayangkan, kat Padang Kelab Selangor tu saja, diorang pasang 75,000 bendera persekutuan. Pintu gerbang, lampu warna-warni, memang meriah lah. Macam mana pula dengan logistik, tetamu? Mesti ramai kan? Ya, itu pun dijaga rapi. Ada 300 pegawai kerajaan, dilatih khas jadi pegawai protokol, sambut tetamu VIP semua. Okey, bila semua dah siap sedia, sampailah kita ke detik yang ditunggu-tunggu, kita terus ke bab 10.3. Detik pemasyhuran kemerdekaan negara. Kita mulakan dengan malam 30 Ogos 1957 kat Padang Kelab Selangor. Macam mana suasana malam tu agaknya? Kita cuba bayangkan, jalan kat KL tu sesak. Orang ramai jalan kaki, semua tuju satu tempat. Padang Kelab Selangor.
Tepat jam 11.58 malam, semua lampu kat padang tu, kat bangunan sekeliling, semua padam. Gelap sekejap. Lepas tu, jam besar kat bangunan Sultan Abdul Samad berbunyi. Jom. Masuk 12.30 malam 31 Ogos 1957, serentak tu lampu semua pasang balik. Terang benderang. Dan terus bergema laungan merdeka. Spontan dari ribuan orang kat situ. Wow, mesti meremang bulu roma masa tu. Memang. Lepas tu, detik paling simbolik. Bendera Union Jack diturunkan oleh Tahir Abdul Majid. Lagu God Save the Queen dimainkan buat kali terakhir. Masa tu, secara rasmi, tamatlah pemerintahan British. Satu era berakhir. Dan kemudian, bendera kita. Ya. Bendera Persekutuan Tanah Melayu dinaikkan dengan megahnya oleh anggota Tentera Laut Diraja Malaysia, diiringi lagu Negaraku yang pertama kali diperdengarkan secara rasmi. Lepas tu Tunku diberi penghormatan Kalungan Pinggat Emas Bapa Kemerdekaan Tanah Air. Dia bagi ucapan ringkas. Majlis malam tu tutup dengan bunga api dari Jepun dan doa selamat. Itu cerita malam 30 Ogos. Esok paginya 31 Ogos, acara kemuncak kat Stadium Merdeka pula kan? Betul. Pagi 31 Ogos tu, kat Stadium Merdeka. Dekat 20,000 orang datang penuhkan stadium dari awal pagi. Di stadium itulah penyerahan kuasa rasmi berlaku. Ya. Duke of Gloucester sampaikan surat perlembagaan, serahan kuasa, macam dokumen rasmi, penyerahan kedaulatan lah, kepada Tunku Abdul Rahman. Lepas tu, Tunku pun baca teks pemasyhuran kemerdekaan. Dia isytiharkan Persekutuan Tanah Melayu sebagai negara yang merdeka dan berdaulat. Dan selepas pembacaan pemasyhuran tu, Inilah dia, detik paling ikonik yang semua orang ingat. Tunku melangkah ke mikrofon dan dengan penuh semangat, dia laungkan Merdeka. sekali. 7 kali. Disambut dengan gemuruh oleh semua orang dalam stadium tu, tak kira bangsa. Jelaslah detik-detik tu memang sangat penting dan penuh simbol. Okey, jadi bila dah merdeka secara rasmi, apa kesannya pada negara kita? Ini membawa kita ke bab 10.4, kesan kemerdekaan terhadap negara kita. Kesan paling ketara dari segi politik. Struktur pemerintahan kita berubah terus. Pertama, kita amalkan sistem raja berperlembagaan. Maksudnya, kita ada raja sebagai ketua negara yang di-Pertuan Agong dan Raja-Raja Melayu sebagai ketua negeri. Tapi, kuasa mereka tertakluk pada perlembagaan, bukan kuasa mutlak. Faham. Yang kedua, Kedua, kita guna sistem demokrasi berparlimen. Yang ni, kuasa memilih kerajaan ada pada rakyat. Kita pilih wakil rakyat melalui pilihan raya. Wakil rakyat ni akan bersidang kat parlimen buat undang-undang negara. Jadi, suara rakyat tu penting dalam sistem ni. macam mana pula dengan pentadbiran? Siapa yang tadbir negara lepas merdeka? Masih pegawai British ke? Tak. Lepas merdeka, Tunku Abdul Rahman dilantik jadi Perdana Menteri pertama. Timbalan dia Tun Abdul Razak Hussein. Satu cabaran besar masa tu ialah nak gantikan pegawai-pegawai British dalam pentadbiran dengan orang tempatan. Kerajaan kena buktikan yang kita mampu tadbir negara sendiri. Tunku dan Tun Razak main peranan besar, lantik anak tempatan pegang jawatan-jawatan penting. Ini penting untuk tunjukkan kemerdekaan tu betul-betul nyata. Jadi, bukan sekadar merdeka atas kertas, tapi pentadbiran pun diambil alih oleh orang kita sendiri. Okey, semua perubahan ni mesti ada asas atau prinsip dia kan? Kita sampai ke bahagian terakhir, bab 10.5, prinsip kedaulatan Persekutuan Tanah Melayu. Apa tiang seri negara kita ni? Mesti ada prinsip asas dia. Ada beberapa prinsip kedaulatan utama yang jadi kerangka negara kita lepas merdeka. Pertama, kedaulatan tu sendiri. Negara kita bebas, ada kuasa tertinggi, tak ada campur tangan luar. Kedua, wilayah pengaruh. Kedaulatan ni ada sempadan dia. Ia meliputi semua negeri dari Perlis sampai Johor, termasuk Pulau Pinang dan Melaka. Setiap negeri ada sistem pemerintahan dia, sama ada raja atau yang di-Pertuan Negeri. Maknanya, kawasan kita jelas. Pemerintahan setiap negeri pun jelas dalam satu persekutuan. Apa lagi prinsipnya? Ketiga, kerajaan. Kena ada institusi yang tadbir negara. Macam kita tahu, ada 3 badan utama. Perundangan, Parlimen buat undang-undang, Eksekutif, Kerajaan Laksana Dasar, Kehakiman, Mahkamah Tafsir Undang-Undang.
Kuasa kerajaan ni datang dari mana? Dari kita rakyat melalui pilihan raya. Keempat, kedaulatan undang-undang. Yang ni sangat penting. Semua orang, tak kira rakyat biasa ke, pemimpin ke, semua tertakluk bawah undang-undang. Tak ada siapa boleh lawan undang-undang. Perlembagaan persekutuan tu undang-undang paling tinggi. Jadi undang-undang tu pelindung semua orang secara adil lah ya? Prinsip kelima, macam mana dengan simbol negara tadi? Itu masuk prinsip kelima. Lambang kebangsaan, jata negara, lagu negaraku, bendera kita, bunga raya. Semua ni bukan hiasan je tau. Ia adalah identiti kita. Simbol kedaulatan, perpaduan, kebanggaan, kesetiaan kita pada negara. Sebab tu kena hormat lambang-lambang ni. Betul tu. Yang terakhir, keenam, pengiktirafan sebagai rakyat. Bila kita jadi warga negara, kita ada hak asasi yang dijamin perlembagaan. Macam hak bersuara, beragama, bergerak bebas. Tapi, hak ni datang sekali dengan tanggungjawab. Kita kena patuh undang-undang, kena jaga keharmonian negara kita sama-sama. Hak dan tanggungjawab ni seiring. Jelas sekarang. Semua ni berkait rapat membentuk satu negara bangsa yang utuh. Betul. Kalau kita rumuskan perbincangan kita pasal bab 10 ni kan, kita dah sentuh macam-macam. Mula dari faham apa tu merdeka dari pelbagai sudut. Lepas tu kita tengok persediaan rapi, pembinaan stadium merdeka, pemilihan simbol negara. Kita juga dah alami balik detik-detik bersejarah malam 30 Ogos dan pagi 31 Ogos 1957 tu, termasuk laungan keramat merdeka. Kemudian, kita lihat kesannya pada politik kita, raja berperlembagaan, demokrasi berparlimen. Dan akhir sekali, kita faham prinsip-prinsip asas kedaulatan negara kita. Semua ni membentuk asas Malaysia hari ini. Inilah episod terakhir untuk Sejarah Tingkatan 4. Jumpa lagi! Selamat datang ke perbincangan kita. Hari ini, kita akan sambung lagi menyelami satu topik yang sangat penting dalam kurikulum sejarah tingkatan 5. Bab 1, Kedaulatan Negara. Kita akan cuba fahami sama-sama apa sebenarnya teras kekuatan negara kita ni, macam mana ia dibina dan apa peranan kita semua dalam hal ni. Okey, mari kita mulakan dengan yang paling asas. Sekarang mari kita bincangkan bab 1.1. Apa sebenarnya yang kita maksudkan bila sebut kedaulatan? Okey, secara mudahnya kedaulatan ni kuasa tertinggi sesebuah negara. Kuasa tertinggi. Ya, maksudnya negara tu bebas. Bebas tentukan haluan sendiri, tadbir urus sendiri, tanpa ada campur tangan kuasa luar. Faham.
Dan konsep ni sebenarnya bukan benda baru kat Malaysia. Oh ya? Dah wujud lama dah sejak zaman Kesultanan Melayu Melaka lagi. Lepas tu ia terus diperkuat lepas kita merdeka tahun 57 dan masa pembentukan Malaysia tahun 63. Yang menariknya pasal kedaulatan ni bila kita tengok asal-usul perkataan tu sendiri dalam pelbagai bahasa. Macam mana tu? Contohnya dalam bahasa Yunani, ada perkataan superanus atau supremus. Maksudnya agung atau tertinggi. Agong tertinggi. Ya, merujuk pada negara yang bebas dan merdeka. Kalau dalam bahasa Inggeris pula, kita guna sovereignty. Maksudnya negara tu ada kuasa penuh untuk memerintah. Okey. Dalam bahasa Arab, ia datang dari perkataan daulah. Daulah. Macam daulah Islamiah tu ke? Ia bermaksud kuasa pemerintahan atau kerajaan. Dan dalam bahasa Melayu kita sendiri, perkataan daulat tu merujuk ke kuasaan tertinggi raja atau negara. Jadi, banyak bahasa merujuk benda yang sama lah ya. Kuasa penuh, kebebasan. Betul. Kesimpulannya, kedaulatan tu ialah kuasa tertinggi sesebuah negara merdeka untuk jalankan pemerintahan dia sendiri. Tapi konsep ni mesti berubah ikut zaman kan? Ada perbezaan tak antara kedaulatan zaman dulu dengan kedaulatan zaman sekarang? Ada beza. Kedaulatan tradisional macam zaman Kesultanan Melayu Melaka dulu, dia lebih tertumpu pada raja. Raja sebagai pusat kuasa. Tepat sekali. Raja tu pemerintah mutlak. Kekuasaan dan kewibawaan dia disokong pula oleh taat setia rakyat. Itulah paksi kedaulatan masa tu. Okey. Berbeza dengan kedaulatan moden, yang ni banyak dipengaruhi oleh idea-idea dari Eropah, terutamanya selepas revolusi-revolusi kat sana. Revolusi macam revolusi Perancis tu. Ya, contohnya, kedaulatan moden ni lebih terkait dengan konsep negara bangsa, hak rakyat, kerajaan berperlembagaan. Maknanya kuasa tu dah tak tertumpu pada seorang raja je lah. Betul. Macam kedaulatan Malaysia hari ini, ia bersifat moden. Ia lahir daripada gabungan negeri-negeri yang membentuk persekutuan. Okey. Kita ada sistem raja berperlembagaan, di mana kuasa raja tu tertakluk kepada perlembagaan. Dan kita ada demokrasi berparlimen, di mana rakyat pilih wakil mereka. Ini semua ciri-ciri kedaulatan moden. Baiklah, dah jelas sikit pasal konsep asas dan jenis-jenis kedaulatan ni. Sekarang, mari kita bincangkan bab 1.2. Macam mana pula kita nak kenal pasti sesebuah negara tu betul-betul berdaulat? Apa ciri-ciri dia yang mesti ada? Okey, ada 4 ciri utama yang kita boleh tengok untuk tentukan sesebuah negara tu berdaulat atau tak. 4 ciri utama. Apa dia tu? Pertama, negara tu mesti mempunyai pemerintahan yang teratur. Maksudnya, ada kerajaan yang berfungsi. Kerajaan yang stabil lah kiranya. Ya, yang boleh jaga kestabilan politik, urus ekonomi, jaga pertahanan. Macam kat Malaysia ni, kita ada jentera pentadbiran yang jelas bawah sistem raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen kita tu. Okey, yang pertama pemerintahan. Apa lagi? Kedua, negara tu mesti mempunyai sempadan yang jelas dan diiktiraf. Sempadan wilayah. Betul. Garis pemisah antara negara kita dengan negara jiran. Dan sempadan ni penting. Bukan setakat garisan atas peta. Ia tentukan sejauh mana kuasa undang-undang kita, pentadbiran kita, pertahanan kita. Dan ia mesti diiktiraf oleh negara lain macam melalui PBB. Faham. Jadi, pemerintahan, sempadan. Yang ketiga, Ketiga, mesti ada sistem perundangan sendiri. undang-undang negara lah ni. Ya, sistem undang-undang dan peraturan untuk pastikan negara aman, rakyat sejahtera, keadilan terjaga. Tulang belakang negara lah kiranya. Macam kat Malaysia, kita punya undang-undang tertinggi ialah Perlembagaan Persekutuan. Perlembagaan Persekutuan. Okey. Dan yang terakhir, yang keempat, Yang keempat, dan ini sangat penting, ialah mempunyai rakyat. rakyat. Maksudnya penduduk. Ya, penduduk yang tinggal dalam negara tu terikat dengan undang-undang negara tu dan membentuk identiti negara tu. Macam kita di Malaysia, rakyat kita pelbagai kaum, tapi disatukan bawah satu kewarganegaraan dan kita ada rukun negara sebagai panduan bersama. Okey, jadi 4 ciri. Pemerintahan, sempadan, perundangan dan rakyat. Lengkap semua ni baru boleh kata negara tu berdaulat lah ya. Tepat sekali. Bila dah ada ciri-ciri ni, memang nampak jelaslah kedaulatan ni asas penting. Sekarang,
mari kita bincangkan bab 1.3. Boleh terangkan lagi tak kenapa kedaulatan ni kita anggap sangat-sangat kritikal untuk negara macam Malaysia? Apa kepentingan dia sebenarnya? Kedaulatan ni, dia macam lesen untuk negara kita berfungsi dengan sepenuhnya. Penting sangat. Lesen untuk berfungsi. Ya. Pertama, ia menjamin keberkesanan pentadbiran. Bila kita berdaulat, kita bebas buat dasar sendiri. Tak perlu ikut telunjuk kuasa luar. Kita boleh buat rancang pembangunan, urus negara ikut keperluan kita sendiri. Jadi, kita boleh buat keputusan terbaik untuk negara kita lah. Betul. Ini membawa kepada kepentingan kedua, kemakmuran ekonomi. Kita boleh urus sumber alam kita sendiri, bangunkan ekonomi ikut atuan kita untuk manfaat rakyat kita. Tak adalah orang luar datang ambil kesempatan je kan? Ya, betul tu. Okey, pentadbiran ekonomi ada lagi? Ada. Ketiga, kedaulatan penting untuk kesejahteraan sosial. Kesejahteraan sosial. Macam mana tu? Melalui dasar-dasar yang kerajaan berdaulat boleh buat, kita boleh pupuk perpaduan dalam kalangan rakyat kita yang pelbagai ni. Jaga keharmonian, bina masyarakat yang bersatu padu. Ini penting untuk kestabilan jangka panjang. Memang penting tu, lagi-lagi kat Malaysia ni. Sangat penting. Dan akhir sekali, yang keempat, kedaulatan membolehkan kita menjalin hubungan luar negara secara bermaruah. Maksudnya? Kita boleh berhubung dengan negara lain atas dasar sama taraf, bukan sebagai negara yang tunduk atau bergantung. Kita boleh sertai pertubuhan antarabangsa, tanda tangan perjanjian, jalin kerjasama diplomatik sebagai negara yang merdeka dan dihormati. Ini buka peluang untuk negara kita cemerlang di peringkat dunia. Okey, jadi jelaslah kepentingannya itu untuk tadbir urus yang baik, ekonomi yang makmur, masyarakat yang sejahtera dan juga hubungan antarabangsa yang setara. Sekarang mari kita bincangkan bab 1.4. Memandangkan kedaulatan ni begitu penting macam roh kepada negara kita, tentulah nak mempertahankannya bukan kerja senang dan macam disebut tadi, bukan kerja kerajaan semata-mata kan? Betul tu. Mempertahankan kedaulatan ni tanggungjawab kita bersama. Kolektif. Jadi, macam mana caranya? Apa langkah-langkah yang boleh diambil oleh pemerintah dan juga oleh kita sebagai rakyat? Ada beberapa langkah utama. Pertama sekali, penting untuk mewujudkan kestabilan politik dan kemakmuran ekonomi. Kestabilan politik dan kemakmuran ekonomi. Macam mana tu? Pihak pemerintah kenalah tadbir negara dengan cekap, adil, telus, agihkan kekayaan negara secara saksama, pastikan politik stabil, tak ada huru-hara. Dan peranan rakyat pula. Yang baik untuk pembangunan dan yang penting patuh pada undang-undang. Jangan buat perkara yang boleh gugat kestabilan. Okey, jadi kerjasama pemerintah dan rakyat untuk kestabilan dan kemakmuran itu yang pertama. Apa lagi? Langkah kedua ialah memupuk patriotism, semangat cinta akan negara. Patriotism. Macam mana nak pupuk tu? Pemerintah boleh main peranan melalui pendidikan sejarah kat sekolah, adakan sambutan hari kebangsaan, kempen kesedaran. Tapi yang lebih penting, ia datang dari hati setiap rakyat. Dari hati maksudnya? Maksudnya, kita kena rasa bangga jadi rakyat Malaysia. Hargai sejarah kita, warisan kita, hormat simbol-simbol negara macam bendera, lagu negaraku. Tunjukkan semangat ni dalam tindakan harian kita. Bersatu padu walaupun berbeza kaum dan agama. Faham. Kena ada rasa sayang pada negara lah. Ya, rasa sayang dan sanggup pertahankan nama baik negara. Itu patriotism. Okey. Yang ketiga? Yang ketiga, mengukuhkan pertahanan negara. Yang ni nampak macam tugas askar je, tapi sebenarnya tak. Oh, bukan tugas tentera je ke? Tentera dan pasukan keselamatan memang barisan hadapan. Pemerintah bertanggungjawab untuk gubal dasar pertahanan yang mantap, sediakan kelengkapan moden untuk angkatan tentera kita. Tapi rakyat pun ada peranan. Peranan rakyat dalam pertahanan? Macam mana tu? Kita kena sentiasa peka dengan isu-isu keselamatan negara. Jangan mudah terpengaruh dengan anasir luar atau propaganda yang nak pecah belahkan kita. Jangan sesekali bekerjasama dengan musuh negara. Dan kalau keadaan memerlukan, kita kena sedia berkorban untuk pertahankan tanah air. Semangat ni penting. Jadi, kerjasama erat antara pemerintah dengan rakyat dalam ketiga-tiga aspek ni, politik, ekonomi, patriotism dan pertahanan, inilah yang akan jadi benteng kuat untuk kedaulatan negara kita ya. Tepat sekali. Ia satu usaha yang berterusan dan memerlukan komitmen semua pihak. Jadi secara ringkasnya, boleh kita katakan kedaulatan ni memang nadi kepada sebuah negara merdeka macam Malaysia. Ia bukan sekadar konsep,
tapi merangkumi kuasa tertinggi untuk kita tadbir negara sendiri. Ia ada ciri-ciri yang jelas yang kita dah bincangkan tadi, pemerintahan, sempadan, perundangan, rakyat. Dan ia amatlah penting untuk kemajuan negara kita dari segi pentadbiran, ekonomi, sosial dan hubungan luar. Paling penting, ia memerlukan komitmen jitu daripada pemerintah dan setiap seorang daripada kita, warga negara Malaysia, untuk terus dipertahankan. Betul tu. Terima kasih atas perkongsian yang sangat mendalam tadi. Banyak yang kita belajar hari ini. Jumpa lagi dalam episod seterusnya. Selamat kembali semua. Hari ini, kita nak selami satu topik yang sangat asas bagi Malaysia, iaitu Bab 2, Perlembagaan Persekutuan. Ini bukan sekadar himpunan undang-undang tertinggi negara, tapi ia sebenarnya tapak asas negara kita. Yang menariknya, ia gabungkan warisan tradisi kita dengan struktur moden. Jadi, mari kita mulakan penerokaan kita tentang dokumen penting ni. Sekarang, mari kita bincangkan bab 2.1. Latar belakang sejarah Perlembagaan Persekutuan. Kita akan tengok macam mana asas perlembagaan kita ni dah mula terbentuk lama sebelum zaman British lagi, kan? Ya, betul tu. Sebenarnya kalau kita lihat akarnya, ia datang daripada nilai-nilai tradisi Kesultanan Melayu. Sebelum British datang dan campur tangan, negeri-negeri Melayu ni dah pun ada undang-undang dan adat istiadat sendiri sebagai panduan pemerintahan. Oh, jadi dah ada sistem lah masa tu. Macam mana rupanya? Memang dah ada. Contoh yang paling terkenal, kita ada Hukum Kanun Melaka dan juga Undang-Undang Laut Melaka. Itu untuk Melaka. Tapi bukan itu je. Ada juga undang-undang bertulis lain di negeri-negeri macam Pahang, Kedah, Johor. Malah ada Undang-Undang 99 Perak. Dalam sistem ni, raja adalah pemerintah yang berdaulat. Jadi, undang-undang dan adat inilah yang jadi teras, jadi panduan untuk raja memerintah dan rakyat patuh. Faham. Jadi, ada kerangka undang-undang tempatan yang berasaskan tradisi Melayu. Lepas tu, bila British datang, mereka bawa sistem mereka pula. Macam mana tu? Ya, betul. Bila British masuk, terutamanya di negeri-negeri selat macam Pulau Pinang, Melaka, Singapura, mereka mula perkenalkan sistem perundangan Inggeris. Ini dibuat melalui apa yang dipanggil Piagam Keadilan atau Charter of Justice, yang pertama sekali diperkenalkan di Pulau Pinang tahun 1807. Charter of Justice. Okey. Ya, piagam ni dan piagam selepasnya menyusun semula sistem mahkamah kat sana. Di Sarawak pula, Undang-Undang Inggeris masuk melalui ordinance. Contohnya The Sarawak Application of Laws Ordinance 1949. Begitu juga di Sabah dengan Sabah Application of Laws Ordinance 1951.
Jadi perlembagaan yang kita ada hari ini ia sebenarnya hasil evolusi macam lapisan sejarah, undang-undang adat tempatan, undang-undang Islam, lepas tu ditambah pula dengan pengaruh undang-undang Inggeris. Menarik tu. Satu evolusi bukan sesuatu yang muncul tiba-tiba. Okey, baiklah. Sekarang mari kita bincangkan bab 2.2. Sejarah penggubalan perlembagaan persekutuan. Daripada latar belakang tadi, macam mana pula proses penggubalan perlembagaan persekutuan itu sendiri berlaku? Terutama bila kita makin hampir dengan kemerdekaan. Okey, proses penggubalan ni ia bukan satu langkah terus jadi. Ia melalui beberapa fasa penting, berperingkat-peringkat. Kalau kita nak jejaki sejarah awalnya, kita boleh lihat seawal tahun 1877 lagi. Masa tu, Majlis Negeri Perak ditubuhkan dan mula menggubal undang-undang untuk Negeri Perak. Itu peringkat awal lah. 1877? Wah, lama tu. Ya, lama. Kemudian, proses penggubalan undang-undang ni berjalan melalui institusi yang berbeza-beza ikut struktur pentadbiran British masa tu. Ada majlis perundangan di negeri-negeri Selat, ada majlis mesyuarat persekutuan di negeri-negeri Melayu bersekutu macam Perak, Selangor dan ada majlis negeri di negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Masing-masing gubal undang-undang ikut kawasan tadbiran dia. Jadi ada banyak badan yang terlibat sebelum ni. Betul. Tapi langkah yang paling signifikan yang betul-betul menuju ke arah pembentukan Perlembagaan Negara Merdeka ialah penubuhan Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Suruhanjaya ni lebih dikenali sebagai Suruhanjaya Reid. Ia ditubuhkan pada bulan Mac tahun 1956. Suruhanjaya Reid. Ini memang nama yang selalu kita dengar bila cakap pasal perlembagaan kan? Jadi inilah badan yang merangka draft Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 tu. Tepat sekali. Suruhanjaya Reid inilah yang diberi mandat untuk merangka satu perlembagaan baru bagi Persekutuan Tanah Melayu yang akan merdeka. Mereka banyak merujuk kepada model Westminster dari Britain, tapi kena sesuaikan dengan keadaan tempatan kita. Tak boleh ambil bulat-bulat. Mesti ada penyesuaian kan? Apa terma rujukan utama mereka? Ada beberapa terma rujukan utama yang Suruhanjaya Reid kena patuhi. Pertama, kena wujudkan sebuah kerajaan persekutuan yang kukuh, tapi pada masa yang sama, otonomi negeri-negeri juga terpelihara. Kedua, kena jamin kedudukan Raja-Raja Melayu sebagai raja berperlembagaan dalam sistem baru ni. Ketiga, yang ni penting, kena jamin kedudukan istimewa orang Melayu dan juga kepentingan sah kaum-kaum lain. Kena seimbang. Keseimbangan tu penting. Memang. Keempat, kena wujudkan satu sistem parlimen. Sebaik-baiknya ada dua dewan, Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Dan kelima, kena wujudkan satu jenis kewarganegaraan yang sama untuk semua penduduk persekutuan. Jadi draft yang dihasilkan oleh Suruhanjaya Reid inilah yang kemudiannya dibahaskan, ada beberapa pindaan dibuat dan akhirnya diluluskan. Inilah yang menjadi Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 yang kita guna pakai bila negara merdeka pada 31 Ogos 1957. Perlembagaan persekutuan. Satu perkara yang selalu disebut tentang perlembagaan kita ialah keunikannya. Ia menggabungkan ciri-ciri tradisional dan juga ciri-ciri moden. Boleh terangkan sikit pasal gabungan ni? Ya, gabungan ni lah yang sebenarnya membentuk identiti perlembagaan kita dan menyumbang kepada kestabilannya. Kalau kita pecahkan, ada dua jenis ciri utama. Pertama, ciri tradisional. Ini adalah elemen-elemen yang diwarisi daripada sejarah kita, terutamanya daripada institusi Kesultanan Melayu. Ada 4 perkara utama di sini. 4 perkara ya? Apa dia tu? Okey, yang pertama ialah kesultanan atau pemerintahan beraja. Sistem raja berperlembagaan ni dikekalkan, yang di-Tuan Agong jadi ketua negara dan raja-raja atau sultan jadi ketua negeri masing-masing. Kedua, agama Islam. Islam diletakkan sebagai agama persekutuan, tapi dalam masa yang sama, perlembagaan jamin kebebasan untuk agama-agama lain diamalkan dengan aman dan damai. Baik, yang ketiga? Ketiga, bahasa Melayu. Bahasa Melayu ditetapkan sebagai bahasa kebangsaan negara. Dan yang keempat, kedudukan istimewa orang Melayu dan Bumiputera, Sabak dan Sarawak. Perkara ini termaktub, tapi sekali lagi, perlembagaan juga sebut tentang perlindungan kepentingan sah kaum-kaum lain. Jadi ada jaminan untuk semua pihak. Jadi 4 ciri tradisional ni raja, agama Islam, bahasa Melayu dan kedudukan istimewa Melayu Bumiputera jadi macam tonggak warisan dalam perlembagaan kita lah ya. Betul, ia mencerminkan akar sejarah negara kita. Okey, itu ciri tradisional. Macam mana pula dengan ciri moden yang dimasukkan sekali? Apa elemen-elemen baru yang dibawa masuk?
Baik, ciri moden pula lebih mencerminkan aspirasi Malaysia untuk jadi sebuah negara bangsa yang moden, demokratik dan tersusun. Ada 3 ciri utama kat sini. Pertama, kerajaan persekutuan. Ini bermakna kita ada pembahagian kuasa antara kerajaan pusat di Putrajaya dengan kerajaan-kerajaan negeri. Setiap peringkat ada bidang kuasa masing-masing. Pembahagian kuasa, okey? Kedua, sistem demokrasi berparlimen. Ini bermakna kuasa pemerintahan tu datang daripada rakyat. Anda sebagai rakyat memilih wakil-wakil ke parlimen dan Dewan Undangan Negeri melalui proses pilihan raya yang diadakan secara berkala. Jadi suara rakyat penting dalam sistem ni. Sangat penting. Dan ketiga, kewarganegaraan. Sebelum merdeka, taraf kerakyatan tu berbeza-beza. Tapi dengan Perlembagaan 1957, satu konsep kewarganegaraan yang sama diperkenalkan untuk seluruh persekutuan. Jadi, gabungan kedua-dua set ciri ni, tradisional yang diwarisi dan moden yang diperkenalkan inilah yang menjadikan perlembagaan kita satu dokumen yang agak unik, stabil dan relevan hingga ke hari ini. Ia membentuk asas negara yang anda diami sekarang. Gabungan yang sangat menarik. Memang mencerminkan Malaysia sendiri. Baik, terima kasih atas penjelasan tu. Sekarang mari kita bincangkan bab 2.4, Pindahan Perlembagaan Persekutuan 1963 dan 1965. Tadi kita dah sebut, perlembagaan ni berevolusi. Pindahan-pindahan ni menunjukkan sifat dinamik tu kan. Kenapa pindahan tahun 1963 dan 1965 ni perlu dibuat? Terutamanya 1963. Ya, perlembagaan memang bukan dokumen yang beku. Ia perlu disesuaikan dengan perubahan zaman dan keperluan negara. Pindahan tahun 1963 tu, ia sangat-sangat penting. Boleh dikatakan antara pindahan terbesar dalam sejarah perlembagaan kita. Kenapa ia begitu penting? Sebab utama ialah pembentukan Malaysia pada 16 September 1963. Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 tu asalnya digubal untuk 11 buah negeri di Semenanjung saja. Bila Sabah, Sarawak dan juga Singapura pada masa itulah sebelum keluar tahun 1965 bersetuju untuk bergabung membentuk Malaysia, perlembagaan sedia ada tu kenalah dipindah secara besar-besaran. Logiklah tu. Kena sesuaikan untuk negeri-negeri baru masuk. Betul. Kena sesuaikan untuk menerima masuk negeri-negeri baru ni, kena ambil kira struktur pentadbiran, keperluan khusus dan jaminan-jaminan yang dipersetujui untuk mereka. Jadi banyak fasal baru ditambah atau fasal lama diubah suai. Apakah antara perubahan-perubahan utama yang dibuat dalam pindahan 1963 ni? Boleh bagi contoh? Boleh. Antara perubahan yang paling ketara ialah berkaitan dengan struktur Mahkamah Atasan Negara. Sebelum tu, kita ada sistem Mahkamah Rayuan. Dengan pindahan 1963, Mahkamah Persekutuan diwujudkan sebagai mahkamah tertinggi yang baru untuk seluruh Malaysia. Di bawah Mahkamah Persekutuan, 3 mahkamah tinggi yang setaraf kuasanya diwujudkan. 1 untuk Melaya, Semenanjung, 1 untuk Singapura, tapi ini hanya sampai 1965 bila Singapura keluar, dan 1 lagi untuk Borneo yang meliputi Sabah dan Sarawak. Mahkamah Tinggi Borneo ni kemudiannya dikenali sebagai Mahkamah Tinggi Sabah dan Sarawak. Jadi, penstrukturan semula badan kehakiman yang besar. Ya, memang besar. Selain tu, satu lagi contoh penting, jawatan yang di Pertua Negeri diwujudkan khas untuk Sabah dan Sarawak. Sebab kedua-dua negeri ni tak ada sultan atau raja sebagai ketua negeri. Jadi, yang di Pertua Negeri dilantik sebagai ketua negeri. Pindahan 1963 dan juga 1965 bila Singapura keluar, ni jelas menunjukkan sifat fleksibel perlembagaan kita. Ia boleh dan perlu dipindah untuk menyesuaikan diri dengan realiti dan keperluan semasa negara, macam peristiwa besar pembentukan Malaysia tu. Jelas sekali lah daripada perbincangan kita ni, Perlembagaan Persekutuan ni memang tonggak utama negara kita, Malaysia. Ia bukan sekadar satu dokumen undang-undang yang panjang, tapi ia adalah cerminan sejarah kita, adunan unik nilai tradisi dan aspirasi moden, dan satu dokumen yang hidup, yang terus berkembang melalui pindahan bila perlu. Sememangnya, ia adalah panduan tertinggi yang kita ada untuk memastikan kestabilan politik, keharmonian masyarakat dan juga untuk melindungi hak-hak asasi setiap warga negara. Kedaulatan undang-undang yang berpaksi pada perlembagaan inilah yang menjadi asas untuk kita terus membina negara bangsa Malaysia yang maju dan bersatu padu. Perlembagaan ini kekal sebagai kerangka asas yang mengikat kita semua
Satu bukti kebijaksanaan para pengasas negara kita dalam merangka satu sistem yang unik dan sesuai untuk Malaysia. Ia sesuatu yang perlu kita fahami dan hargai. Nampaknya itu sahaja perkongsian kita untuk kali ini. Jumpa lagi dalam sesi penerokaan kita yang seterusnya. Selamat datang semua ke sesi perkongsian kita hari ini. Selamat datang. Hari ini kita nak cuba fahamkan satu topik yang sangat asas bagi negara kita, iaitu dari buku Sejarah Tingkatan 5 Bab 3, Raja Berperlembagaan dan Demokrasi Berparlimen. Kita akan cuba teroka sama-sama macam mana sistem pemerintahan Malaysia ni yang agak unik sebenarnya terbentuk. Dia macam satu campuran lah warisan sejarah lama dengan amalan demokrasi moden. Betul. Jadi kiranya misi kita hari ini nak fahamkanlah perjalanan sistem ni dari dulu sampai sekarang. Jom kita mula. Sekarang mari kita bincangkan bab 3.1, latar belakang pemerintahan beraja dan demokrasi berparlimen. Kalau kita tengok sejarah, sistem beraja ni kan dah lama sangat kat tanah air kita. Memang dah berakar umbi. Zaman Kesultanan Melayu Melaka dulu, raja tu, kuasanya mutlak. Ketua segalanya. Ya, pemerintah tertinggi, pentadbiran, undang-undang, tentera, semua bawah raja. Dan kuasa mutlak tu bukan cakap kosong je kan? Tak, ia diperkuat dengan undang-undang bertulis macam Hukum Kanun Melaka, Undang-Undang Laut Melaka. Ini tunjuk sistem tu teratur, ada struktur. Konsep Islam pun penting, raja penaung agama. Lepas tu, keadaan mula berubah sikit bila British datang campur tangan. Sebelum Perang Dunia Kedua lah. Diorang perkenalkan sistem residen, penasihat British. Tapi yang menariknya, institusi raja tu tak dihapuskan terus. Masih dikekalkan sebagai ketua negeri. Ya. Tapi masa pendudukan Jepun, lagi teruk kan? Oh, masa tu memang getih. Raja-raja Melayu hilang kuasa pemerintahan, kena letak bawah Gubernur Jepun, kedaulatan negeri tu macam tergugat. Kuasa tinggal pada hal ehwal agama dan adat je lah kiranya. Lebih kurang macam tu lah, tanpa kuasa politik sebenar. Lepas Jepun kalah, British datang balik. Kali ni dengan idea Malayan Union 1946. Yang ni memang kontroversi besar. Ya, sangat besar. Sebab Malayan Union ni dilihat macam nak hapuskan terus kedaulatan Raja-Raja Melayu. Kuasa raja hampir hilang, kerakyatan pun jadi mudah sangat. Itu yang buat orang Melayu bangkit menentang habis-habisan. Betul. Penentangan tu bukan saja isu politik, tapi ia tunjukkan betapa kuatnya hubungan orang Melayu dengan institusi raja sebagai lambang kedaulatan. Dan bantahan inilah yang akhirnya berjaya batalkan Malayan Union. Dan digantikan dengan Persekutuan Tanah Melayu
1948. Ya, PTM 1948. Ini penting sebab ia kembalikan kedudukan dan kedaulatan Raja-Raja Melayu. Jadi, PTM 1948 ni macam langkah penting ke arah sistem raja berperlembagaan yang kita ada sekarang. Betul. Dan selepas merdeka 1957, barulah sistem raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen ni betul-betul termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan. Raja tak lagi berkuasa mutlak, tapi jadi ketua negara atau negeri mengikut perlembagaan. Ya, satu evolusi peranan dari pemerintah mutlak kepada ketua negara simbolik yang berdaulat tapi tertakluk pada perlembagaan. Institusi raja dihormati tapi kuasa pemerintahan sebenar pada kerajaan yang dipilih rakyat. Inilah asas sistem kita. Okey, jelaslah latar belakangnya. Sekarang mari kita bincangkan bab 3.2, sejarah dan kedudukan institusi Majlis Raja-Raja. Majlis ni pun bukan baru wujud lepas merdeka aja kan? Ada sejarahnya. Ada. Akarnya boleh dijejak sampai ke Durbar yang ditubuhkan tahun 1897. Durbar, itu untuk negeri mana? Untuk Raja-Raja Melayu di Negeri-Negeri Melayu Bersekutu, NNMB, Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Pahang. Kira macam platform awal lah untuk Raja-Raja ni jumpa pegawai British, bincang pasal pentadbiran persekutuan masa tu. Oh, okey. Lepas tu? Masa Malayan Union yang sekejap tu, ada juga Majlis Sultan-Sultan. Tapi bila Malayan Union batal dan PTM 1948 ditubuhkan, barulah institusi ni disusun semula dan diberi nama rasmi Majlis Raja-Raja. Jadi, dalam PTM 1948, Majlis Raja-Raja ni dah formal lah. Ya, dah formal. Dengan keanggotaan semua 9 Raja Melayu. Jadi, satu badan kolektif yang wakili Raja-Raja. Lepas merdeka 1957 dan lepas pembentukan Malaysia 1963, keanggotaan dia macam mana pula? Keanggotaan utama masih 9 Raja Melayu. Tapi yang di-Pertua Negeri dari Melaka, Pulau Pinang, Sabah, Sarawak pun turut serta jadi ahli. Tapi ada beza peranan kan? Ada. Yang di-Pertua Negeri ni tak terlibat dalam mesyuarat khas untuk pilih Yang di-Pertuan Agong YDPA dan Timbalan YDPA. Sebab pemilihan tu hak eksklusif Raja-Raja Melayu, mengekalkan tradisi. Okey, dari segi kedudukan dalam perlembagaan pula macam mana? Majlis Raja-Raja ni kedudukannya sangat istimewa. Ia sebuah institusi unik yang tak tertakluk pada kuasa kerajaan secara langsung. Ada kuasa dan fungsi tersendiri yang dijamin perlembagaan. Boleh terangkan sikit fungsi-fungsi utama dia supaya anda yang dengar ni pun lebih jelas. Weh, fungsinya banyak tapi yang utama, pertama, memilih YDPA dan timbalan YDPA setiap 5 tahun. Ikut sistem giliran itulah. Okey. Kedua, kena beri persetujuan untuk sesetengah undang-undang atau pindaan perlembagaan. Terutama yang sentuh kedudukan raja, hak istimewa Melayu Bumi Putra, bahasa kebangsaan. Maknanya tak boleh ubah sesuka hatilah benda-benda ni. Betul, kena ada persetujuan Majlis Raja-Raja. Ketiga, majlis ni juga lembaga pengampunan untuk kes tertentu. Keempat, terlibat dalam perkenan perubahan sempadan negara. Kelima, beri nasihat untuk pelantikan jawatan penting negara. Jawatan macam mana tu? Macam Ketua Hakim Negara, Hakim Mahkamah Atasan, Pengurusi SPR, Ketua Audit Negara kena dapat nasihat Majlis Raja-Raja. Jadi, secara keseluruhannya, Majlis Raja-Raja ni bertindak sebagai mekanisme semak dan imbang dan juga pelindung perlembagaan. Jelas sangat peranannya. Penting rupanya. Okey, sekarang mari kita bincangkan bab 3.3 yang di-Pertuan Agong dan Raja dalam Perlembagaan Persekutuan. Jawatan YDPA ni satu lagi keunikan Malaysia kan? Diwujudkan lepas merdeka 1957. Ya, sangat unik. Tak ada kat tempat lain macam ni. YDPA ialah Ketua Utama Negara. Kedudukan tertinggi dalam negara ikut Perkara 32 Perlembagaan Persekutuan. Baginda mengatasi semua orang lain. Dan ada kekebalan tertentu? Ada, tak boleh didakwa di mahkamah biasa. Kecuali di Mahkamah Khas Raja-Raja. Ini tunjukkan kedudukan istimewa baginda. Cara pemilihan YDPA pun unik. Sistem giliran kan? Betul. Dipilih secara bergilir setiap 5 tahun oleh Majlis Raja-Raja dalam kalangan 9 Raja Melayu negeri beraja tu. Perlis, Kedah, Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Johor, Pahang, Terengganu,
Kelantan. Ya. Sistem giliran ni pastikan setiap negeri beraja ada peluang pegang jawatan tertinggi negara. Semangat perkongsian lah. Walaupun YDPA Raja Berperlembagaan bukan mutlak, tapi perlembagaan masih bagi kuasa yang luas kan? Memang luas. Merangkumi ketiga-tiga cabang kerajaan, eksekutif, perundangan, kehakiman. Kita tengok satu-satu. Kuasa eksekutif dulu. Apa yang utama? Dalam eksekutif, YDPA biasanya bertindak atas nasihat Jemaah Menteri atau PM. Contohnya, lantik Menteri Kabinet, Timbalan Menteri, Peguam Negara, Panglima Angkatan Tentera, Ketua Audit Negara, semua ni atas nasihat PM. Lantik ahli suruhanjaya penting macam SPR pun sama. Tapi ada satu kuasa penting yang YDPA boleh buat tanpa nasihat. Ya, kuasa budi bicara. Yang paling utama ialah melantik Perdana Menteri. YDPA kena lantik seorang ahli Dewan Rakyat yang pada hemat baginda dapat kepercayaan majoriti ahli Dewan. Ini kritikal, terutama bila politik tak stabil. Okey, kuasa perundangan pula. Macam mana peranan YDPA dalam buat undang-undang? Peranannya penting juga. Setiap rang undang-undang yang dah lulus kat Parlimen, Dewan Rakyat dan Dewan Negara mesti dipersembahkan kepada UDPA untuk dapat perkenan diraja. Tanpa perkenan ni, RUU tu tak jadi undang-undang. Jadi UDPA kena setujulah. Ya, baginda juga ada kuasa panggil Parlimen bersidang, berhentikan sidang, prorog dan yang paling biasa kita dengar, bubarkan Parlimen. Bubar parlimen ni biasanya atas nasihat PM kan untuk adakan pilihan raya. Biasanya ya. Okey, kuasa kehakiman. Dalam kehakiman, YDPA lantik hakim-hakim Mahkamah Atasan, Mahkamah Persekutuan, Rayuan, Tinggi. Pelantikan ni dibuat atas nasihat PM tapi lepas berunding dengan Majlis Raja-Raja. Ada proses konsultasi kat situ. Maknanya bukan PM sajalah yang tentukan. Bukan. Ada input Majlis Raja-Raja. Selain tu, YDPA ada kuasa pengampunan. Pengampunan. Ya. Boleh ampunkan, tangguh atau kurangkan hukuman bagi kesalahan di Mahkamah Tentera, di wilayah persekutuan. Sekarang mari kita bincangkan bab 3.4, amalan demokrasi dan pengasingan kuasa. Bila sebut demokrasi berparlimen, perkara paling asas mestilah pilihan raya kan? Ya, pilihan raya tu nadi demokrasi. Selain pilihan raya, perlembagaan kita juga jamin kebebasan asasi. Apa contohnya? Ada beberapa yang utama. Satu, kebebasan diri. Tak boleh ditangkap atau dipenjara sesuka hati kecuali ikut undang-undang. Penting tu. Dua, kebebasan beragama. Islam agama persekutuan tapi agama lain bebas diamalkan secara aman damai. 3. Hak berkaitan pendidikan, tak boleh ada diskriminasi ikut kaum, agama, tempat lahir dalam akses pendidikan. Dan yang keempat, yang selalu orang bincangkan. Kebebasan bersuara, berhimpun dan berpersatuan. Anda ada hak cakap, berkumpul secara aman, tubuh persatuan. Satu lagi konsep penting dalam sistem kita, pengasingan kuasa. Apa benda ni sebenarnya? Kuasa pemerintahan negara tak boleh kumpul kat satu tempat. Kena bahagi kepada 3 cabang utama yang bebas. Badan Perundangan, Legislatif, Badan Eksekutif Pelaksana dan Badan Kehakiman, Judisiari. Legislatif tu parlimen lah kan? Dewan Rakyat, Dewan Negara, tugas dia buat undang-undang. Ya, Eksekutif pula Kabinet Jemaah Menteri diketuai PM. Tugas dia laksanakan dasar dan undang-undang. Dan judisiari. Itu mahkamah. Mahkamah atasan, mahkamah bawahan. Tugas dia tafsir undang-undang dan laksanakan keadilan. Kenapa penting nak asingkan kuasa macam ni? Sangat penting untuk wujudkan sistem semak dan imbang atau check and balance. Setiap badan ada kuasa sendiri dan boleh pantau badan lain. Contoh, mahkamah boleh kata undang-undang parlimen tak sah kalau langgar perlembagaan. Jadi tak adalah satu badan tu jadi terlalu berkuasa. Betul. Ia lindungi hak anda sebagai rakyat juga. Faham. Okey, kita dah cover banyak aspek. Sekarang, mari kita bincangkan bab 3.5. Keunikan amalan demokrasi berparlimen di negara kita. Bila kita dah tengok semua ni, Raja, Majlis Raja-Raja, YDPA, pilihan raya, kebebasan asasi, pengasingan kuasa, apa yang buat Malaysia ni special? Lain dari yang lain. Keunikan paling utama yang selalu orang sebut ialah gabungan unsur tradisional dan moden tu. Macam mana tu? Kita ambil model demokrasi berparlimen Westminster dari British, itu unsur moden. Tapi kita tak buang institusi raja kita. Kita kekalkan dan sesuaikan jadi raja berperlembagaan. Itu unsur tradisional dari sejarah kita. Gabungan ni tak banyak negara buat. Jadi gabungan ni bukan setakat hiasan je lah.
ia ada fungsi. Ada, ia hasilkan sistem semak dan imbang yang unik. Kuasa tak hanya pada parlimen atau kerajaan. Institusi raja melalui YDPA dan Majlis Raja-Raja ada peranan dalam undang-undang, pelantikan, ini tambah lapisan check and balance. Satu lagi keunikan kuasa budi bicara raja yang kita sebut tadi. Ya, walaupun terhad, kuasa ni beri peranan istimewa pada YDPR Raja dalam situasi kritikal, macam lantik PM atau pertimbang pembubaran parlimen. Ia macam injap keselamatan atau penimbang tara bila politik tak menentu, beri ruang untuk raja main peranan, stabilkan keadaan, ikut perlembagaan. Okey. Kalau kita nak rumuskan perbincangan kita hari ini, nampaknya kita dah jelajahi satu perjalanan yang panjang dan menarik tentang sistem pemerintahan Malaysia. Dari akar Kesultanan Melayu, lalui zaman penjajahan, cabaran-cabaran dia, sampailah ke sistem raja berperlembagaan dan demokrasi perparlimen yang kita ada sekarang. Betul tu. Satu sistem yang unik. Cuba seimbangkan warisan lama dengan tuntutan zaman moden. Memang begitu. Dan faham jalinan unik antara raja, demokrasi, pengasingan kuasa ni penting untuk kita semua sebagai warga negara hargai kompleksiti sistem ni. Terima kasih atas perkongsian yang mendalam tu. Sama-sama. Jumpa lagi. Selamat datang semua ke perbincangan kita. Hari ini kita nak dalami sikit bab 4. Ia pasal sistem persekutuan kat negara kita Malaysia. Sistem ni agak unik tau dan cara ia bentuk pentadbiran negara kita ni, memang menarik. Kita cuba fahamkan sama-sama ya. Ya, betul tu. Ia berkisah tentang macam mana kuasa tu diagihkan. Maksud saya, antara kerajaan pusat dekat Putrajaya tu dengan kerajaan-kerajaan negeri yang ada. Benda ni penting lah kan? Sebab rekaan sistem ni tujuannya untuk jaga kestabilan dan juga nak pastikan pembangunan tu sampai ke serata negara. Bukan terpusat satu tempat je. Jadi jom kita tengok sikit sejarah dia, macam mana ia bermula dan macam mana ia berfungsi sekarang ni. Baiklah, bunyi macam kompleks tapi penting. Sekarang mari kita bincangkan bab 4.1. Latar belakang sistem persekutuan di negara kita. Dari mana sebenarnya datang idea nak gabung-gabung negeri ni? Macam mana boleh tercetus? Idea gabungan ni sebenarnya dah lama dah. Bukan benda baru sangat. Kalau kita tengok sejarah lah kan, seawal tahun 1855, dah wujud dah Konfederasi Negeri Sembilan. Itu contoh awal. Oh, 1855. Lama tu.
Ya, lepas tu ada langkah yang lebih besar sikit tahun 1896. Masa itulah tertubuhnya Negeri-Negeri Melayu Bersekutu atau NNNB. Ia melibatkan Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang. Mereka ni bergabung bawah satu pentadbiran pusat yang masa tu dikawal oleh British lah. Pusatnya di Kuala Lumpur. Ini boleh kata macam langkah awal lah ke arah satu entiti politik yang lebih besar dan bersepadu. Jadi, kiranya proses ni makan masa lah ya. Berperingkat-peringkat. Lepas NNMB tu, apa lagi peristiwa penting yang bawa kita ke sistem persekutuan macam hari ni? Ada lagi kan? Ada beberapa lagi. Selepas NNMB, British cuba selaraskan lagi pentadbiran. Jadi ditubuhkan Majlis Mesyuarat Persekutuan pada tahun 1927. Okey. Kemudian kita lompat sikit ke tahun 1946. Masa tu ada Malayan Union. Yang ini memang kontroversi besar lah masa tu. Ramai orang Melayu tentang. Yang Malayan Union tu memang selalu disebut dalam buku sejarah. Sebab apa dia kontroversi sangat? Sebab utama dia hapuskan kedaulatan Raja-Raja Melayu dan hak istimewa orang Melayu. Macam nak jadikan tanah Melayu ni koloni terus. Tapi penentangan hebat dari orang Melayu masa tu yang dipimpin oleh Datuk On Jaafar dan UMNO berjaya gagalkan Malayan Union. Jadi, penentangan itulah yang bawa kepada... Ya, penentangan itulah yang akhirnya membawa kepada pembentukan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Ini satu kompromi yang sangat penting. Ia satukan 9 negeri Melayu dan 2 negeri Selat iaitu Pulau Pinang dan Melaka. Yang penting PTM 1948 ni kembalikan kedudukan Raja-Raja Melayu dan ada pembahagian kuasa antara pusat dan negeri. Jadi, Persekutuan Tanah Melayu 1948 tu kira macam acuan awal lah ya untuk sistem kita sekarang. Dan kemuncak dia, pentu sekali merdeka kan? Betul. Kemuncaknya bila Persekutuan Tanah Melayu capai kemerdekaan pada tahun 1957. Masa inilah kita dapat satu kerajaan pusat yang agak kuat, tapi dalam masa sama kita amalkan sistem raja berpenembagaan. Ketua negara ialah Yang di-Pertuan Agong dan akhirnya langkah terakhir dalam evolusi ni ialah pembentukan Malaysia pada 16 September 1963. Yang ni menyatukan Persekutuan Tanah Melayu dengan Singapura, Sabah dan Sarawak. Walaupun Singapura kemudiannya keluar tahun 1965. Ya, betul. Singapura keluar pada 1965, tapi Sabah dan Sarawak kekal dalam persekutuan. Jadi, kalau anda tengok, sistem persekutuan kita hari ini adalah hasil satu perjalanan sejarah yang panjang, penuh dengan rundingan, kompromi dan penyesuaian. Bukan terjadi sekelip mata. Faham. Memang satu evolusi yang menarik. Sekarang mari kita bincangkan bab 4.2, kuasa kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Okey, dah ada persekutuan, dah ada negeri. Macam mana sebenarnya kuasa itu dibahagi-bahagikan? Siapa buat apa? Okey, secara asasnya kan, pentadbiran kat Malaysia ni kita boleh bahagi 3 peringkat utama. Peringkat paling atas, kerajaan persekutuan atau kerajaan pusat. Lepas tu, peringkat kedua, kerajaan negeri. Dan peringkat paling bawah, paling dekat dengan rakyat ialah kerajaan tempatan atau PBT. Pihak berkuasa tempatan tu kan? Macam Majlis Bandaraya, Majlis Perbandaran. Betul tu. Dan pembahagian kuasa antara persekutuan dan negeri ni, ia termaktub dengan jelas dalam Perlembagaan Persekutuan. Ini penting. Dalam perlembagaan tu, ada 3 senarai utama yang tentukan bidang kuasa. Senarai persekutuan, senarai negeri dan senarai bersama. Tu mudah sikit tak? Apa beza kuasa utama antara persekutuan dengan negeri? Boleh. Senang cerita macam ni lah. Perkara-perkara yang impaknya besar meliputi seluruh negara biasanya bawah kuasa kerajaan persekutuan. Contohnya hal ehwal luar negara, hubungan diplomatik kita, pertahanan negara, tentera kita, keselamatan dalam negeri, polis, kewangan negara macam bajet tahunan tu, pendidikan, terutamanya peringkat tinggi, kesihatan awam. Benda-benda ni perlukan dasar yang seragam untuk satu Malaysia. Okey, faham. Itu yang besar-besar lah, peringkat nasional. Ya, manakala kerajaan negeri pula kuasanya lebih kepada perkara-perkara yang dekat dengan negeri itu sendiri atau ada keperluan tempatan yang unik. Macam urusan tanah ni memang bawah negeri, pertanian, perhutanan dalam negeri tu, undang-undang Islam dan adat istiadat Melayu pun bawah negeri. Dan juga urusan kerajaan tempatan. Jadi macam pembahagian tugas dalam satu rumah besar lah ni. Ada yang jaga hal ehwal
luar rumah, ada yang jaga dalam rumah punya pasal. Macam tu ke? Lebih kurang macam tu lah analoginya. Analogi yang baik tu. Dan jangan lupa, ada satu lagi senarai tadi. Senarai bersama. Ya, senarai bersama. Itu untuk apa pula? Senarai bersama ni untuk perkara yang kedua-dua peringkat kerajaan, persekutuan dan negeri boleh buat undang-undang atau program. Contohnya, kebajikan masyarakat, perancangan bandar dan desa, saliran dan pengairan, kebudayaan, sukan. Benda-benda ni selalunya perlukan kerjasama lah. Okey, jadi ada perkara yang persekutuan saja buat, ada negeri saja buat, ada yang buat sama-sama. Tepat sekali. Dan satu lagi poin penting yang anda kena tahu, Sabah dan Sarawak ada sedikit kelainan. Mereka ada kuasa tambahan sikit dalam senarai negeri dan juga senarai bersama. Ini berdasarkan perjanjian masa pembentukan Malaysia dululah untuk menjaga kepentingan unik mereka. Oh, ada keistimewaan sikit untuk Sabah dan Sarawak. Betul. Dan kerajaan tempatan tadi tu, PBT, mereka lah yang paling dekat dengan kita semua. Yang uruskan lesen kedai makan anda, kutip sampah depan rumah, pastikan lampu jalan menyala, jaga taman permainan. Itu semua kerja PBT. Faham. Jadi sistem ni berlapis-lapis lah kuasanya. Sekarang, mari kita bincangkan bab 4.3. Kerjasama Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri. Tadi kata kuasa dah dibahagikan dengan jelas dalam perlembagaan. Tapi kenapa masih perlu ada kerjasama lagi? Bukankah dah cukup jelas siapa buat apa? Soalan yang bagus. Walaupun kuasa dah dibagikan, banyak isu pentadbiran dan terutamanya pembangunan, ia merentasi sempadan bidang kuasa tu. Atau mungkin ia perlukan sumber daripada kedua-dua peringkat kerajaan. Satu pihak ada tanah, satu pihak ada dana, contohnya. Kalau tak ada kerjasama, susahlah kita nak capai matlamat pembangunan negara secara menyeluruh dan seimbang. Boleh jadi pincang nanti. Boleh bagi contoh tak kerjasama macam mana yang berlaku? Boleh. Contoh paling jelas mungkin dalam pembangunan koridor wilayah. Pernah dengar Iskandar Malaysia kat Johor atau NCER kat Utara Semenanjung, ECER kat Pantai Timur, SCORE kat Sarawak, SDC kat Sabah. Ya. Selalu dengar nama-nama tu. Projek besar kan ni? Betul. Ini semua projek mega untuk rancakkan ekonomi wilayah tertentu. Projek macam ni mustahil jalan kalau tak ada kerjasama erat. Kerajaan negeri sediakan tanah, mudahkan kelulusan. Kerajaan persekutuan pula bawa masuk pelaburan, sediakan dana infrastruktur besar, buat dasar sokongan. Kena seiring. Okey. Itu contoh untuk ekonomi. Ada contoh kerjasama dalam bidang lain selain ekonomi? Banyak lagi. Contoh lain dalam pemeliharaan khazanah negara kita. Macam Taman Negara Pahang, Kelantan, Terengganu tu. Atau taman-taman laut kita yang cantik tu. Pengurusan kawasan lindungan macam ni perlukan kerjasama persekutuan melalui perhilitan atau jabatan laut dan kerajaan negeri sebab ia dalam kawasan negeri. Termasuk melindungi haiwan dan tumbuhan terancam. Macam bunga rafflesia tu? Tepat sekali. Melindungi biodiversiti negara kita ni tanggungjawab bersama. Sama juga macam tapak warisan dunia UNESCO kita. Contohnya Taman Negara Gunung Mulu di Sarawak atau Taman Kinabalu di Sabah. Pengurusannya kompleks, perlukan kerjasama. Betul juga. Lagi, mungkin dalam hal yang lebih dekat dengan rakyat biasa? Ada. Contohnya penyediaan perumahan rakyat. Sejak lepas merdeka lagi, kerajaan dah ada usaha sediakan rumah mampu milik. Dulu ada rumah kos rendah. Sekarang ada program macam PPR, Program Perumahan Rakyat atau PR1MI. Selalunya, kerajaan negeri bantu sediakan tanah yang sesuai. Kerajaan persekutuan pula bagi dana pembinaan atau subsidi. Tujuannya sama, bantu rakyat, terutamanya golongan B40 dan M40 untuk ada rumah sendiri. Itu memang pentinglah kerjasama untuk rumah rakyat. Satu lagi contoh kerjasama kritikal ialah dalam menjamin keselamatan dan kedaulatan negara. Contoh terbaik mungkin ESSOM atau Kawasan Keselamatan Khas Pantai Timur Sabah. ESSOM. Untuk tangani isu pencerobohan kat Sabah tu kan? Betul.
ESSOM ni melibatkan kerjasama sangat rapat antara agensi keselamatan persekutuan macam ETM, PDRM, APMM dengan Kerajaan Negeri Sabah dan agensi-agensinya. Ini tunjukkan betapa pentingnya kerjasama pusat negeri untuk isu keselamatan negara. Jelaslah sekarang, kerjasama tu memang tunjang penting dalam sistem persekutuan ni. Bukan sekadar pembahagian kuasa atas kertas saja. Sekarang, mari kita bincangkan bab 4.4. Faktor yang mengukuhkan sistem persekutuan. Dah berjalan sekian lama sistem ni, apa sebenarnya yang buat ia bertahan dan kukuh sampai sekarang? Apa gam dia? Ada beberapa faktor lah. Tapi dua yang paling utama disebut dalam perlembagaan sendiri. Yang pertama dan paling asas ialah keluhuran perlembagaan. Keluhuran perlembagaan. Maksudnya, perlembagaan persekutuan tu adalah undang-undang yang paling tinggi kat Malaysia ni. Supreme Law of the Land. Semua undang-undang lain sama ada dibuat oleh Parlimen Persekutuan atau Dewan Undangan Negeri dan tak boleh bercanggah dengan perlembagaan. Ia macam buku peraturan utama yang semua pihak, kerajaan persekutuan, kerajaan negeri, malah kita sebagai rakyat kena patuh. Jadi perlembagaan tu macam pengadil lah ya. Kalau ada apa-apa pertikaian pasal kuasa ke hak ke, rujuk balik pada perlembagaan. Tepat sekali. Perlembagaan dah gariskan dengan jelas sempadan kuasa persekutuan dan negeri. Ia juga jamin hak-hak kerajaan negeri dan hak asasi rakyat. Kalau ada apa-apa percanggahan atau pertikaian, Mahkamah Persekutuan lah yang akan tafsirkan perlembagaan dan buat keputusan muktamad. Ini memastikan sistem berjalan ikut landasan. Okey, itu faktor pertama, keluhuran perlembagaan. Apa faktor kedua yang penting? Faktor kedua ialah penyelarasan antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Maksudnya, kita ada mekanisme atau platform rasmi yang diwujudkan khas untuk kedua-dua peringkat kerajaan ni duduk semeja, berbincang dan selaraskan dasar dan tindakan. Oh, ada majlis-majlis khas macam tu? Ya, ada. Contohnya Majlis Kewangan Negara. Tugas utama dia bincang pasal agihan hasil cukai antara persekutuan dan negeri, pemberian geran dari pusat ke negeri dan pinjaman. Jadi hal duit lah ni, penting tu. Sangat penting. Selain tu, ada Majlis Tanah Negara yang ni untuk selaraskan dasar-dasar berkaitan tanah antara semua negeri supaya lebih seragam ikut kerangka perlembagaan. Ada juga Majlis Negara bagi kerajaan tempatan untuk selaraskan hal ehwal PBT seluruh negara. Jadi majlis-majlis ni lah tempat mereka berbincang dan selesaikan apa-apa isu secara harmoni. Betul, ia platform penting untuk wujudkan hubungan kerja yang baik, elakkan konflik tak perlu dan pastikan dasar-dasar negara dapat dilaksanakan dengan lancar di semua peringkat. Jadi nak simpulkan sikit lah kan, sistem persekutuan kat Malaysia ni, ia satu sistem yang dinamik. Ia dibentuk oleh perjalanan sejarah kita yang unik dan ia terus-menerus disesuaikan dari masa ke semasa, terutamanya melalui perlembagaan dan semangat kerjasama tu. Tujuannya tetap sama, nak cari keseimbangan kuasa antara pusat dan negeri. Keseimbangan ni penting untuk apa? Untuk capai kestabilan politik, untuk pastikan pembangunan ekonomi tu adil dan saksama, dan paling utama untuk kesejahteraan semua rakyat Malaysia, tak kira kat negeri mana anda berada. Pembahagian kuasa yang jelas ditambah dengan mekanisme kerjasama yang mantap, inilah yang jadi tunjang kekuatan sistem kita. Terima kasih banyak atas penjelasan yang sangat mendalam dan jelas tu. Jumpa lagi dalam perbincangan kita yang seterusnya.
Selamat datang semua ke perkongsian kita. Hari ini kita nak dalami satu topik yang sangat penting dalam sejarah negara kita, Betul tu. iaitu bab 5 mengenai pembentukan Malaysia. Kita akan tengok idea asalnya, macam mana orang terima, apa langkah yang diambil dan cabaran-cabaran yang ada masa tu. Ya, satu proses yang agak panjang dan menarik sebenarnya. Jom kita mulakan. Sekarang mari kita bincangkan bab 5.1. Okey, jadi konsep gagasan Malaysia ni. Boleh terangkan sikit asasnya macam mana? Boleh. Ia sebenarnya satu idea, satu gagasan besar lah yang dicetuskan oleh Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj. Tunku sendiri ya? Ya, Tunku. Tujuannya masa tu nak gabungkan Persekutuan Tanah Melayu yang dah merdeka dah masa tu dengan wilayah jiran yang masih bawah British. Wilayah mana tu? Singapura, Sarawak, Sabah dan pada mulanya Brunei pun ada dalam perancangan awal. Oh, Brunei pun. Matlamatnya bukan setakat nak tubuh negara baru je, tapi lebih kepada nak percepatkan kemerdekaan wilayah-wilayah ni. Sarawak, Sabah, Singapura tu semua belum merdeka lagi kan? Betul, betul. Jadi gabung dalam satu persekutuan yang lebih besar, lebih stabil dalam Commonwealth dan juga ada faktor nak bendung pengaruh luar lah masa tu. Kalau tengok peta 1963 tu, jelas nampak gabungan akhir dia. Persekutuan Tanah Melayu, Singapura, Sarawak dan Sabah. Okey, faham. Itu konsep asas dia. Sekarang mari kita bincangkan bab 5.2. Kenapa idea ni jadi begitu penting masa tu? Apa rasional dia? Sebab-sebab utama dia? Ada beberapa sebab utama atau rasional kenapa gagasan ni timbul masa tu. Boleh dikatakan ada 4 faktor besar lah. 4 ya? Okey. Pertama, dan mungkin yang paling mendesak, ialah isu keselamatan. Keselamatan? Macam mana tu? Ancaman komunis. Masa tu memang agak serius, terutamanya pengaruh komunis di Singapura dan juga ada anasir-anasir komunis yang bergerak secara sulit di Sarawak. Jadi gabung tu cara nak kawal lah ya? Betul. Dilihat sebagai cara nak sekat pengaruh komunis daripada terus merebak atau jadi lebih kuat. Itu satu. Yang kedua, ini agak strategik sikit. Keseimbangan komposisi penduduk. Keseimbangan penduduk? Maksudnya? Macam ni. Kalau katakanlah hanya Persekutuan Tanah Melayu bergabung dengan Singapura saja, komposisi kaum dalam negara baru tu mungkin berubah. Populasi kaum Cina mungkin jadi lebih besar. Oh, faham. Jadi, dengan membawa masuk Sabah dan Sarawak yang ada ramai penduduk Bumiputra, Iban, Kadazan Dusun, Melayu Brunei, Bajau dan lain-lain, ia dilihat dapat mengimbangi semula komposisi kaum tu supaya tak terlalu didominasi satu kaum saja. Menarik. Faktor ketiga? Ketiga, yang macam saya sebut tadi sikit, mempercepat kemerdekaan. Khususnya untuk Sarawak, Sabah, Singapura dan Brunei lah pada asalnya. Dorang masih belum merdeka penuh kan? Jadi masuk Malaysia ni macam jalan pintas untuk capai kemerdekaan. Okey. Dan yang terakhir? Yang keempat, pembangunan wilayah. Bila dah bergabung, pasaran jadi lebih luas, boleh kongsi sumber, rancang pembangunan ekonomi, infrastruktur sosial sama-sama. Harapannya, pembangunan akan jadi lebih cepat dan seimbang antara semua wilayah. Jelas. Jadi ada sebab keselamatan, demografi, kemerdekaan dan ekonomi. Kompleks juga ya faktor-faktor dia. Sekarang mari kita bincangkan bab 5.3. Macam mana pula reaksi orang ramai? Penerimaan di setiap wilayah tu, mesti tak semua terus kata okey kan? Memang betul. Reaksinya sangat pelbagai. Tak seragam langsung. Kita tengok satu-satu ya. Boleh. Kat Persekutuan Tanah Melayu sendiri, umumnya sambutan agak baik lah. Parti-parti politik utama macam UMNO, MCA, MIC dalam perikatan diorang sokong. Mungkin sebab diorang nampak ini sebagai satu kesinambungan lepas merdeka. Okey, itu di Melaya, Sarawak pula? Sarawak ni lebih rumit sikit. Memang ada parti yang awal-awal lagi sokong. Macam Barjasa, Panas, Pesaka, SCA. Diorang nampak faedah bergabung. Tapi ada juga yang menentang kuat pada mulanya. Parti utama yang menentang tu SUPP, Sarawak United People's Party. Kenapa dorang tentang? Dorang lebih cenderung nak Sarawak merdeka sendiri dulu atau bimbang hilang autonomi dan identiti Sarawak bila masuk Malaysia. Ada juga SNAP, pada mulanya ragu-ragu. Tapi lepas tu diorang setuju pula untuk sokong.
Akhirnya parti-parti yang pro-Malaysia ni, diorang bergabung tubuhkan Sarawak Alliance. Jadi nampak macam ada perpecahan pendapat yang jelas kat sana. Sabah macam mana pula? Sama macam Sarawak ke? Lebih kurang lah. Ada parti macam UNKO, USNO, Pasok Momogun. Diorang ni sokong pembentukan Malaysia. Diorang pun tubuhkan Sabah Alliance. Tapi, macam kat Sarawak juga, tetap wujud kebimbangan. Ada yang fikir pasal kemerdekaan Sabah sendiri, ada yang risau pasal dominasi Malaya atau Semenanjung. Takut Sabah jadi macam adik bongsu je nanti. Okey. Kalau Singapura, kan isu komunis kuat kat sana. Ya, di Singapura, PAP bawah Lee Kuan Yew memang penyokong kuat gagasan ni. Diorang nampak ini cara terbaik nak jamin keselamatan Singapura daripada ancaman komunis dan juga buka peluang ekonomi yang lebih besar melalui pasaran bersama. Tapi mesti ada yang tak setuju juga kan? Ada parti pembangkang utama masa tu, Barisan Sosialis. Diorang ni menentang keras. Anggap Malaysia ni macam satu bentuk penjajahan baru oleh Melaya atau neokolonialism. Jadi, kat Singapura pun ada pertempuran pendapat yang hebat. Okey, satu lagi Brunei. Tadi kata masuk dalam rancangan awal. Brunei ni kes special sikit. Sultan Omar Ali Saifuddin, pada mulanya baginda macam berminat juga. Tapi, Parti Rakyat Brunei, PRB, bawah pimpinan AM Azhari, dorang tentang habis-habisan. Kenapa PRB tentang? Azhari ni ada idea dia sendiri. Dia nak tubuhkan satu gabungan negeri-negeri Borneo Utara, Sarawak, Sabah dan Brunei, bawah pimpinan Sultan Brunei. Dia tak nak masuk Malaysia. Selain tu, ada isu pasal kekayaan hasil minyak Brunei, takut nanti kena kongsi banyak sangat. Akhirnya, lepas ada pemberontakan Brunei oleh PRB yang gagal tu dan rundingan tak capai kata sepakat pasal syarat kewangan dan kedudukan Sultan, Brunei putuskan untuk tak jadi sertai Malaysia. Memang rincang betul reaksi kat mana-mana ya. Sekarang mari kita bincangkan bab 5.4. Dengan reaksi yang macam tu sekali, banyak perbezaan pandangan. Macam mana langkah-langkah diambil untuk realisasikan juga gagasan Malaysia ni? Prosesnya memang kena buat berhati-hati dan tersusun. Ada beberapa langkah penting yang diambil. Apa langkah pertamanya? Mula-mula lepas Tunku umumkan cadangan tu secara rasmi, Tunku sendiri buat siri lawatan. Penting ni, Julai 1961, dia pergi ke Sarawak dan Sabah, lepas tu ke Brunei. Tujuannya nak jumpa pemimpin tempatan, terangkan sendiri konsep Malaysia ni, jawab keraguan dorang. Okey, lawatan Tunku. Lepas tu? Lepas tu, dorang tubuhkan satu jawatan kuasa khas. Nama dia Jawatan Kuasa Malaysia. JPM ni fungsinya apa? Fungsinya macam platform untuk pemimpin-pemimpin dari semua wilayah terlibat. Tanah Melayu, Singapura, Sabah, Sarawak untuk duduk semeja, bincang bagi pandangan, kumpul maklumat. Dan paling penting, sebarkan penerangan pasal Malaysia ni kepada rakyat kat wilayah masing-masing. Nak bagi semua faham betul-betul lah kiranya. Macam sesi penerangan dan rundingan lah ya? Betul. Kemudian, khusus untuk Singapura, kerajaan Singapura adakan satu referendum pada September 1962. Nak tanya pendapat rakyat Singapura sendiri sama ada setuju atau tak bergabung dengan Malaysia. Hasilnya, majoriti besar rakyat Singapura pilih untuk sertai Malaysia walaupun ada pilihan cara gabungan yang berbeza. Okey, referendum di Singapura. Bagaimana dengan Sabah dan Sarawak? Tak ada referendum ke? Tak ada referendum macam kat Singapura. Tapi dorang guna pendekatan lain. British dan Tanah Melayu setuju tubuhkan satu Suruhanjaya khas, Suruhanjaya Cobalt, Januari 1962. Diketuai Lord Cobalt dari British dengan anggota dari British dan Tanah Melayu. Apa tugas Suruhanjaya Cobalt ni? Tugas utama dorang ialah pergi ke Sarawak dan Sabah, jumpa orang ramai, pemimpin masyarakat, parti politik untuk tinjau pandangan penduduk kat sana pasal cadangan Malaysia ni. Nak tahu dorang setuju ke tak dan kalau setuju, apa syarat-syaratnya? Jadi apa hasil tinjauan diorang? Laporan Suruhanjaya Cobalt ni keluar beberapa bulan lepas tu. Kesimpulan utama dia, lebih kurang 2/3 daripada penduduk Sarawak dan Sabah menyokong gagasan Malaysia. Tapi ada tapi dia. Sokongan tu bersyarat. Dorang nak ada jaminan-jaminan tertentu, terutamanya pasal hak-hak istimewa penduduk pribumi, otonomi dalam beberapa bidang macam imigrasi, bahasa, agama dan perwakilan dalam Parlimen Persekutuan. Syarat-syarat ni penting. Okey, jadi majoriti sokong tapi dengan jaminan. Lepas tu apa jadi? Berdasarkan laporan Cobalt tu, langkah seterusnya ialah menubuhkan Jawatan Kuasa Antara Kerajaan atau JAK, Ogos 1962. Jawatan kuasa ni diwakili oleh Kerajaan British, Tanah Melayu, Sarawak dan Sabah.
JAK ni buat apa pula? JAK inilah yang bertanggungjawab untuk merangka perincian perlembagaan Malaysia yang baru tu. Khususnya macam mana nak masukkan semua jaminan dan syarat yang dituntut oleh Sabah dan Sarawak tadi tu ke dalam perlembagaan, nak pastikan hak-hak dorang terpelihara bila masuk Malaysia. Wah, banyak betul jawatan kuasa dan rundingannya. Nampak teliti prosesnya. Sekarang mari kita bincangkan bab 5.5. Semua langkah ni akhirnya membawa kepada satu perjanjian rasmi lah kan? Ya, betul. Kemuncak kepada semua rundingan dan persediaan ni ialah termeterainya Perjanjian Malaysia atau nama rasminya Malaysia Agreement, lebih dikenali sebagai MA63. MA63. Di mana dan bila ia ditandatangani? Ia ditandatangani di London pada 9 Julai 1963. Inilah dokumen undang-undang yang membentuk Malaysia secara rasmi. Yang tanda tangan tu wakil dari kerajaan British, Persekutuan Tanah Melayu, Singapura, Sarawak dan Sabah. Apa intipati utama perjanjian Malaysia ni, MA63 ni? Intipatinya banyak, tapi yang paling utama, ia menetapkan syarat-syarat kemasukan Sarawak, Sabah dan Singapura ke dalam Persekutuan Malaysia. Ia tetapkan tarikh pembentukan Malaysia pada 31 Ogos 1963, walaupun tarikh ini kemudiannya terpaksa ditunda sikit. Oh, kenapa tunda? Ada bantahan dari Indonesia dan Filipina masa tu, jadi PBB hantar misi tinjauan semula ke Sabah Sarawak. Hasilnya lewat sikit, jadi tarikh pengisytiharan dianjak ke 16 September 1963. Okey, faham. Apa lagi dalam MA63? Ia juga mengiktiraf kedaulatan wilayah-wilayah yang bergabung ni. Lepas tu, ia peruntukkan jumlah kerusi parlimen untuk setiap negeri baru, Singapura, Sarawak, Sabah. Dan yang paling penting mungkin, ia mengiktiraf dan menjamin kedudukan istimewa kaum Bumi Putra di Sarawak dan Sabah, setaraf dengan kedudukan istimewa orang Melayu di Semenanjung yang dah termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Ini termasuklah hak tanah adat dan sebagainya. Jadi, MA63 inilah dokumen asas yang jadi rujukan utama pasal hak dan tanggungjawab negeri-negeri dalam Malaysia. Baik, jadi MA63 tu dokumen asasnya. Tapi macam disebut tadi, pembentukan ni bukan semua berjalan lancar kan? Sekarang mari kita bincangkan bab 5.6. Ada tentangan dari luar kan? Konfrontasi tu. Ya, betul. Pembentukan Malaysia ni hadapi tentangan hebat dari dua negara jiran terdekat, Indonesia dan Filipina. Ini cabaran paling besar masa tu. Indonesia kenapa dorang tentang? Presiden Soekarno dari Indonesia masa tu, dia punya pandangan yang sangat negatif terhadap Malaysia. Dia anggap Malaysia ni sebagai satu projek neokolonialisme. New kolonialisme. Maksudnya? Maksudnya, penjajahan bentuk baru. Soekarno percaya yang British sebenarnya masih nak kekalkan pengaruh dan kepentingan dekat rantau ni, cuma melalui cara baru, iaitu melalui pembentukan Malaysia ni. Dia tak percaya ini genuinely kemerdekaan penuh. Jadi apa tindakan Indonesia? Pada Januari 1963, Indonesia secara rasmi lancarkan dasar konfrontasi terhadap Malaysia. Konfrontasi ni bukan setakat perang mulut atau diplomatik je tau. Oh, ada tindakan lain? Ada. Ia melibatkan tindakan ketenteraan. Tentera Indonesia buat serangan-serangan kecil kat sempadan Sarawak dan Sabah. Ada juga insiden pendaratan tentera Indonesia, askar payung terjun, kat beberapa tempat di Johor. Jadi keadaan memang tegang. Macam perang skala rendah lah. Serius tu? Macam mana Malaysia hadapi? Malaysia terpaksa tingkatkan pertahanan negara. Nasib baik kita dapat bantuan dari negara-negara Commonwealth, terutamanya British, Australia dan New Zealand. Askar dorang bantu jaga sempadan. Dalam masa sama, Malaysia guna saluran diplomatik juga bawa isu ni ke Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, PBB. Cuba cari penyelesaian damai. Jadi, macam mana semua ni selesai? Terutama konfrontasi itu. Konfrontasi itu berlamutan selama beberapa tahun. Ia hanya mula reda dan akhirnya tamat bila berlaku perubahan politik besar di Indonesia. Lepas peristiwa G30 SPKI tahun 1965, kuasa Presiden Soekarno mula merosot dan Jeneral Suharto ambil alih. Kerajaan baru Indonesia bawah Suharto ambil pendekatan berdamai dengan Malaysia. Akhirnya perjanjian damai ditandatangani pada tahun 1966, menamatkan konfrontasi secara rasmi. Jelas sangatlah kan proses nak tubuhkan Malaysia ni memang satu perjalanan yang penuh dengan liku-liku. Daripada nak yakinkan orang dalam negeri sendiri, rundingan yang rumit antara pemimpin, lepas tu nak hadapi pula tentangan hebat dari luar macam konfrontasi tu. Betul.
Ia satu proses penyatuan wilayah-wilayah yang ada sejarah, budaya, kepentingan yang agak berbeza bawah satu bumbung persekutuan. Bukan kerja mudah. Terima kasih atas perkongsian yang mendalam ni. Jumpa lagi dalam perkongsian seterusnya. Selamat datang semua. Hari ini kita nak selami bab 6 ya. Kita akan tengok cabaran-cabaran besar yang Malaysia hadapi sejurus lepas pembentukan tahun 1963 tu. Betul. Satu tempoh yang sangat mencabar untuk negara yang baru lahir. Ya, kita akan lihat macam mana negara kita masa tu tangani isu pembangunan wilayah macam Sarawak Sabah, lepas tu ada isu politik pasal Singapura, ancaman komunis lagi. Masalah ekonomi, ketegangan kaum pun ada. Banyak tu. Memang banyak. Okey, mari kita mulakan kupasan kita. Sekarang mari kita bincangkan bab 6.1. Okey, pasal Sarawak dan Sabah. Lepas masuk Malaysia, cabaran pembangunan dan sosioekonomi kat sana memang unik kan? Sangat unik. Satu hal besar tu, nak pelbagaikan ekonomi diorang. Maksudnya? Sebab banyak bergantung pada pertanian secara diri ya. Macam padi, sayur sikit-sikit untuk makan sendiri je. Jadi kerajaan kena fikir cara nak bawa masuk ekonomi komersial. Macam getah, kelapa sawit tu semualah. Ya, getah, kelapa sawit, koko. Lepas tu ada potensi balak, petroleum juga. Tapi cabaran dia, infrastruktur. Ya. Negeri luas kan, pengangkutan pun susah. Memang. Banyak bergantung pada sungai, laut. Nak bina jalan raya tu makan masa, makan belanja besar. Itu satu keutamaan besar kerajaan masa tu. Selain ekonomi dan jalan raya, pendidikan macam mana pula? Terutama kat pedalaman. Itu pun isu besar. Akses pendidikan sangat terhad kalau nak banding dengan Semenanjung atau bandar-bandar utama kat sana. Jadi, kerajaan persekutuan masuk campur lah, ya? Ya, melalui rancangan Malaysia 5 tahun. Bermula tahun 1966. Fokus dia memang infrastruktur asas, jalan, air, elektrik, lepas tu sekolah, klinik. Nak rapatkan jurang pembangunan tu. Penting tu untuk integrasi nasional kan? Sangat penting. Kalau tak, rasa terpinggir tu boleh jadi masalah lain pula. Okey, baik. Sekarang mari kita bincangkan bab 6.2. Selain isu wilayah ni, ada satu lagi peristiwa besar, iaitu pemisahan Singapura tahun 1965. Apa punca utama dia? Dia kompleks sikit. Ada faktor politik, ada ekonomi, ada juga masalah perkauman yang jadi latar belakang dia. Dari segi politik macam mana tu? Ada isu antara Lee Kuan Yew dengan kerajaan pusat? Memang ada ketegangan. Lee Kuan Yew dan parti dia, PAP, ada kempen Malaysian Malaysia.
Oh, yang pasal hak sama rata tu kan? Ya, tuntutan hak sama rata untuk semua kaum tu dilihat oleh sesetengah pihak, terutamanya dalam perikatan, sebagai mencabar kedudukan istimewa orang Melayu yang dah termaktub dalam perlembagaan. Jadi ini memang panaskan lagi hubungan PAP dengan perikatan. Faham. Dari sudut ekonomi pula, ada isu pasal pasaran bersama kan? Betul. Common market atau pasaran bersama tu macam tak menjadi sangat. Pelaksanaan dia lambat. Lepas tu ada isu cukai tambahan yang Kerajaan Persekutuan cadang untuk Singapura. Jadi Singapura tak puas hatilah. Macam itulah. Tambah lagi ada pertikaan pasal faedah pinjaman 150 juta yang Singapura bagi untuk pembangunan Sabah dan Sarawak. Isu duit ni memang sensitif. Dan keadaan jadi lagi teruk dengan rusuhan kaum kat Singapura tahun 1964. Tepat sekali. Rusuhan bulan Julai, lepas tu ada lagi bulan September 1964. Ketegangan antara kaum Melayu dan Cina di Singapura masa tu memuncak. Jadi semua faktor ni campur sekali. Ya, campur sekali. Akhirnya pemimpin kedua-dua belah pihak Tunku Abdul Rahman dan Lee Kuan Yew nampaknya capai kata sepakat lah. Mungkin berpisah tu jalan terbaik nak elak konflik yang lagi teruk. Satu keputusan yang pasti berat masa tu. Okey, sekarang mari kita bincangkan bab 6.3. Dalam masa yang sama, ada lagi satu ancaman. Ancaman keselamatan dalaman. Komunis terutamanya di Sarawak. Macam mana bentuk ancaman dia? Ancaman komunis ni, dia melalui pertubuhan sulit dia, CCO, kemudian ditubuhkan Parti Komunis Kalimantan Utara, PKKU. Mereka ni memang dari awal menentang pembentukan Malaysia. Jadi, cara diorang tentang tu macam mana? Ada dua cara utama. Satu, melalui gerakan politik menyusup masuk dalam kesatuan kerja, parti politik, pelajar, nak pengaruh orang ramai supaya tolak Malaysia. Yang kedua? Serangan bersenjata. Yang kedua tu serangan bersenjata. Mereka ada pasukan gerila macam Pasukan Gerila Rakyat Sarawak, PGRS, dan Pasukan Komunis Kalimantan Utara, PKKU. Sasaran dia, pasukan keselamatan kita. Kadang-kadang orang awam pun jadi mangsa. Jadi, ini cabaran keselamatan yang serius lah. Apa kerajaan buat untuk tangani ini? Kerajaan guna strategi serampang dua mata. Macam lawan komunis masa darurat kat Semenanjung dulu juga. Apa dia dua mata tu? Pertama, perang saraf. Ini usaha nak menangi hati dan fikiran rakyat. Buat kempen kesedaran, bawa pembangunan, bagi tawaran pengampunan kalau serah diri, isytihar kawasan tertentu sebagai kawasan putih bila dah selamat. Okey, yang kedua? Operasi ketenteraan. Ya, operasi ketenteraan. Contoh paling terkenal, Operasi Hammer tahun 1965. Operasi Hammer tu macam mana? Dia tempatkan semula penduduk kampung, terutama yang tinggal berdekatan hutan, ke kampung baru yang ada kawalan keselamatan. Tujuannya nak putuskan hubungan antara penduduk dengan komunis, bekalan makanan, maklumat. Macam rancangan BRICS masa darurat dululah ya. Lebih kurang macam tu konsep dia. Berkesan juga. Lepas tu ada banyak lagi operasi lain. Dan Operasi Seri Aman tahun 1973 tu, itu macam satu kejayaan besar kan? Betul. Operasi Seri Aman tu sangat signifikan. Hasil rundingan dan operasi ramai anggota komunis serah diri, termasuklah pemimpin utama diorang, Bong Ki Chok. Wah, itu mesti satu tamparan hebat buat gerakan komunis tu. Memang. Lepas tu, ancaman komunis di Sarawak mula menurun dengan banyak walaupun masih ada sakit baki sikit. Okey, jelas strategi itu berhasil. Sekarang mari kita bincangkan bab 6.4. Selain isu keselamatan, politik, wilayah ni semua, ada juga isu pembangunan dan ekonomi yang lebih luas kan? Secara menyeluruh untuk negara. Ya, betul. Lepas pembentukan Malaysia, kita warisi struktur ekonomi dan sosial zaman penjajah yang tak seimbang. Maksudnya, ada jurang pendapatan yang besar. Jurang taraf hidup antara bandar dengan luar bandar tu ketara sangat. Antara wilayah pun ada beza. Pantai Barat Semenanjung lebih maju dari Pantai Timur, Sabah Sarawak. Peluang pekerjaan bulat macam mana? Itu pun masalah. Peluang kerja terhad, terutama untuk yang tak ada kelulusan tinggi. Jadi kadar pengangguran pun meningkat. Lagi-lagi di kalangan orang muda. Selain ekonomi, ada isu kesihatan, sosial. Ada. Contohnya kadar kelahiran yang tinggi, terutamanya kat luar bandar. Tapi kemudahan kesihatan macam klinik, hospital, doktor, jururawat pula tak cukup kat sana. Ini semua menyumbang kepada masalah kemiskinan juga. Jadi, apa langkah kerajaan untuk atasi semua ni? Kerajaan sedar benda ni tak boleh biar. Mereka lancarkan pelbagai rancangan pembangunan.
Macam rancangan pembangunan luar bandar tu. Nak sediakan kemudahan asas macam jalan, air bersih, elektrik. Untuk pekerjaan pula? Mereka tubuh pusat latihan vocational dan teknikal. Nak bagi kemahiran kerja kepada belia supaya senang dapat kerja dalam sektor industri atau perkhidmatan. Pasal kadar kelahiran tinggi tu? Kerajaan perkenalkan program perancang keluarga. Bukan nak sekat kelahiran, tapi lebih kepada nak bantu keluarga merancang saiz keluarga ikut kemampuan dan jaga kesihatan ibu dan anak. Jadi usaha tu menyeluruh lah ya, nak atasi punca masalah. Ya, sebab kerajaan faham kestabilan negara jangka panjang bukan setakat isu keselamatan je, tapi juga kena ada pembangunan sosioekonomi yang seimbang. Setuju. Okey. Dan akhir sekali, mari kita bincangkan bab 6.5. Mungkin ini cabaran paling getir yang kita hadapi, iaitu tragedi hubungan antara kaum, peristiwa 13 Mei 1969. Satu titik hitam dalam sejarah kita. Apa sebenarnya pencetus utama dia? Peristiwa 13 Mei ni, dia kemuncak kepada ketegangan kaum yang dah lama ada sebenarnya. Puncanya kompleks. Ada kaitan dengan ketidakseimbangan sosioekonomi yang kita bincang tadi? Sangat berkaitan. Ketidakseimbangan ekonomi antara kaum, warisan zaman penjajah tu, memang wujud. Lepas tu, dalam pilihan raya umum 1969, isu-isu perkauman, isu bahasa, agama, hak istimewa, semua ni dimainkan oleh sesetengah ahli politik untuk raih undi. Jadi suasana masa kempen tu tegang lah ya? Sangat tegang. Lepas keputusan pilihan raya diumumkan, ada parti pembangkang yang menang beberapa kerusi buat perarakan kemenangan. Malangnya, ada unsur provokasi dalam perarakan tu. Dan itu yang mencetuskan rusuhan. Ya, perarakan tu dan tidak balas dari pihak lain mencetuskan rusuhan kaum yang teruk, terutamanya di sekitar Kuala Lumpur. Satu keadaan yang sangat genting. Apa tindakan kerajaan masa tu? Tindakan kerajaan sangat pantas, yang di-Pertuan Agong isytiharkan darurat di seluruh negara. Perlembagaan dan parlimen digantung sementara waktu. Dan pentadbiran diambil alih oleh Magiran. Betul. Majlis Gerakan Negara atau Mageran ditubuhkan, dipengerusikan oleh Timbalan Perdana Menteri masa tu, Tun Abdul Razak. Mageran diberi kuasa penuh untuk pulihkan keamanan dan kestabilan negara. Peranan Raja-Raja Melayu masa tu? Sangat penting, Raja-Raja Melayu keluar membuat rayuan supaya rakyat bertenang, hentikan keganasan dan kembali bersatu padu. Rayuan tu banyak membantu redakan keadaan. Jadi kalau kita lihat balik semua ni kan, memang jelaslah tahun-tahun awal lepas Malaysia dibentuk tu penuh dengan dugaan. Dugaan besar. Betul tu. Daripada nak satukan wilayah baru macam Sabah Sarawak, nak atasi perbezaan pembangunan, ancaman komunis lagi. Perpisahan dengan Singapura, masalah ekonomi, sampailah ujian paling berat, hubungan antara kaum, masa 13 Mei tu. Semua cabaran ni memang menguji daya tahan negara kita yang baru sangat masa tu. Tapi langkah-langkah yang diambil, walaupun ada yang perit, yang sukar, Tunjukkan betapa pentingnya usaha berterusan untuk jaga perpaduan dan keseimbangan sosioekonomi. itulah dia kupasan kita untuk bab 6. Jumpa lagi dalam sesi seterusnya.
Selamat datang semua. Hari ini kita nak sembang pasal satu bab yang memang penting sangat untuk negara kita. Ya, betul tu. Bab 7, membina kesejahteraan negara. Kita akan fokus pada usaha-usaha nak pupuk perpaduan dan integrasi nasional kat Malaysia ni. Dua perkara ni lah yang jadi macam tulang belakang kekuatan kita kan? Betul. Jom kita mula terus. Sekarang, mari kita bincangkan bab 7.1. Okey, dalam bab ni ada dua konsep utama. Perpaduan kaum dengan integrasi nasional. Sekali dengar macam sama je. Dekat tapi tak sama sebenarnya. Perpaduan kaum ni kita boleh faham sebagai satu keadaan bila rakyat kita yang pelbagai etnik, agama, wilayah ni dapat hidup aman, damai. Hidup bersama dalam satu masyarakat yang bersatu padulah kiranya. Ya, betul. Dan ada identiti kebangsaan yang sama yang berpandukan perlembagaan persekutuan dan juga rukun negara. Ia macam destinasi akhir yang kita nak capai sama-sama. Okey, faham. Jadi, kalau perpaduan tu macam destinasi, integrasi nasional ni apa pula? Macam mana nak bezakan? Kalau perpaduan tu destinasi, integrasi nasional ni lah perjalanannya. Ia satu proses. Proses yang sentiasa berjalan, dinamik orang kata. Usaha berterusan untuk rapatkan hubungan masyarakat. Merapatkan hubungan antara negeri dengan wilayah. Supaya kita rasa macam, kita ni satu bangsa? Tepat sekali. Supaya terbentuk satu bangsa Malaysia yang utuh dan asasnya tetap sama, perlembagaan dan rukun negara. Ada contoh tak? Usaha awal dulu-dulu. Ada. Satu contoh menarik, mungkin ramai tak perasan, ialah Perkhidmatan Feri Malaysia. Dilancarkan tahun 1986. Oh, yang hubungkan Semenanjung dengan Sabah dan Sarawak tu. Ya, itu bukan setakat hubungkan secara fizikal je, tapi ia simbolik usaha nak integrasikan penduduk Semenanjung dengan Sabah dan Sarawak. Nak bina jambakan, semangat kekitaan tu. Bila cakap pasal perpaduan ni, kita tak boleh lari dari sejarah kan? Terutama kesan dasar zaman British dulu. Apa sebenarnya cabaran warisan sejarah tu? Memang tak boleh lari. Dasar British dulu, walaupun mungkin tujuan asal dia lain, tapi kesan sampingannya, dia secara tak langsung mewujudkan pemisahan antara kaum. Pemisahan macam mana tu? Dari segi apa? Banyak segi. Contohnya, dalam pentadbiran, sistem residen tu sendiri, cara dia uruskan negeri Melayu tu lain. Lepas tu, kegiatan ekonomi, British galakkan kemasukan imigran untuk kerja di lombong biji timah, ladang getah. Jadi orang Cina banyak di lombong, orang India di ladang. Betul. Orang Melayu pula kebanyakannya kekal dalam ekonomi tradisional. Pertanian, sara diri, nelayan. Jadi, secara tak langsung, kaum-kaum ni terpisah dari segi lokasi, tempat tinggal dan juga jenis pekerjaan. Macam ada pecahan perintah secara ekonomi sikit. Dan pendidikan pun main peranan juga kan dalam pemisahan ni. Sistem sekolah vernacular tu. Ya, itu satu lagi faktor besar. Adanya sekolah aliran Melayu, Cina, India dan Inggeris. Masing-masing guna bahasa pengantar sendiri, kurikulum pun lain-lain. Jadi budak-budak dari kecil lagi dah kurang bergaul lah ya, dalam kelompok masing-masing je. Lebih kurang macam itulah, interaksi antara kaum tu jadi terbatas. Ditambah pula bila dah nak merdeka tu, muncul fahaman politik yang lebih berasaskan kaum. Parti politik cenderung perjuangkan kepentingan kaum masing-masing dulu. Jadi memang banyak lapis lah cabaran yang kita warisi tu ya. Okey, sekarang mari kita bincangkan bab 7.2. Bila dah nampak cabaran sejarah tu, jelaslah kenapa pendidikan dianggap sangat penting. Macam alat untuk satukan balik masyarakat kita. Apa langkah-langkah awal yang diambil? Selepas merdeka, memang banyak tumpuan diberi pada sistem pendidikan. Satu langkah yang sangat signifikan ialah Laporan Jawatan Kuasa Kabinet tahun 1979. Laporan Kabinet 1979. Apa yang penting sangat pasal laporan ni? Laporan ni dia bukan setakat cadangan biasa tau. Dia betul-betul tegaskan peranan bahasa Melayu kena jadi bahasa perpaduan dan wajib diajar di semua sekolah. Dia juga asyorkan penekanan pada nilai-nilai murni. Melalui subjek macam pendidikan Islam dan pendidikan moral. Ya, dan juga aktiviti co-curriculum. Supaya budak-budak ni bergaul, bekerjasama, semua ni jadi asas kepada pengenalan kurikulum baru sekolah rendah KBSR pada 1982 dan kurikulum baru sekolah menengah KBSM pada 1989. Oh, KBSR dan KBSM tu.
yang kemudiannya dikemas kini jadi KSSR dan KSSM sekarang ni. Matlamat asas dia memang untuk perpaduan lah ya. Betul, matlamat utamanya memang ke arah tu. Nak pupuk nilai-nilai murni dan semangat perpaduan sejak dari bangku sekolah lagi. Dan semua ni ada falsafah yang jadi panduan kan, falsafah pendidikan kebangsaan tu. Ya, Falsafah Pendidikan Kebangsaan atau FPK. Digubal pada 1988, disemak sikit tahun 1996. FPK inilah yang jadi teras sistem pendidikan kita. Cita-cita dia besar. Apa cita-cita dia? Nak lahirkan insan yang seimbang dan harmonis. Seimbang dari segi intelek, rohani, emosi dan jasmani berdasarkan kepercayaan kepada Tuhan. Insan macam inilah yang diharapkan dapat menyumbang kepada keharmonian dan kemakmuran keluarga, masyarakat dan negara. Wah, memang menyeluruh falsafah tu. Dan semua ni diperkukuhkan lagi dengan Akta Pendidikan 1996 lah kan? Betul. Akta Pendidikan 1996 tu dia macam menguatkan lagi kerangka perundangan untuk sistem pendidikan kebangsaan kita, selaras dengan FPK tadi. Okey. Sekarang mari kita bincangkan 7.3. Tadi kita sentuh pasal bahasa Melayu dalam laporan kabinet tu. Tapi peranan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan ni memang sangat kritikal kan untuk perpaduan. Sangat kritikal. Kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi negara tu dah termaktub kukuh dalam Perlembagaan Persekutuan, Perkara 152. Dan dikuatkuasakan lagi dengan Akta Bahasa Kebangsaan. Ya, Akta Bahasa Kebangsaan 1963-67. Akta ni menetapkan penggunaan bahasa Melayu dalam urusan rasmi. Maksudnya dalam pentadbiran kerajaan, mahkamah dengan beberapa pengecualian dan yang penting dalam sistem pendidikan kebangsaan. Penggunaannya diperluas secara berperingkat lah kan. Jadi bahasa pengantar utama. Betul. Proses tu ambil masa tapi matlamatnya jelas. Jadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu dan bahasa komunikasi utama rakyat Malaysia. Dan ada institusi khusus yang ditubuhkan untuk martabatkan bahasa Melayu ni. Sudah tentu. Contoh paling utama, Universiti Kebangsaan Malaysia, UKM, ditubuhkan tahun 1970. Salah satu misi penubuhan UKM ni memang nak angkat bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu tinggi, bahasa akademik. Jadi tempat lahirnya ramai cendekiawan yang menulis dalam bahasa Melayu. Tepat sekali. Dan jangan kita lupa peranan Dewan Bahasa dan Pustaka, DBP. Sejak ditubuhkan tahun 1956 lagi sebelum merdeka, DBP dah main peranan besar. Apa peranan utama DBP? Macam-macam. Kembangkan bahasa Melayu tu sendiri, terbitkan buku, majalah, kamus, galakkan penggunaan bahasa yang betul. Tapi lebih dari itu, DBP juga berusaha pupuk perpaduan melalui bahasa dan sastra kebangsaan. Macam slogan dia tu kan? Bahasa jiwa bangsa. Memang kena sangat. Memang kena. Bahasa tu bukan setakat alat komunikasi. Tapi dia bawa identiti, bawa jiwa bangsa tu sekali. Baiklah. Sekarang mari kita bincangkan bab 7.4. Macam mana pula dengan kebudayaan? Ada dasar khusus ke untuk ni? Ada. Dasar kebudayaan kebangsaan. Ia digubal untuk jadi panduan. Tujuannya nak bentuk dan kekalkan satu identiti nasional yang boleh dikongsi oleh semua kaum kat Malaysia ni. Fokus dia untuk kukuhkan perpaduan melalui kebudayaan. Caranya dengan menjadikan kebudayaan rakyat asal rantau ni sebagai teras. Tapi dalam masa sama meraihkan dan terima unsur kebudayaan lain yang sesuai dan wajar. Okey. Satu lagi elemen penting. Sekarang mari kita bincangkan bab 7.5. Sukan. Selalu orang cakap sukan ni boleh satukan kita semua, kan? Memang betul. Sukan ni platform perpaduan yang sangat berkesan. Tengok kat sekolah je lah. Ada dasar macam satu murid satu sukan. Lepas tu ada rancangan integrasi murid untuk perpaduan, REMOP. Semua ni memang galakkan murid dari pelbagai kaum untuk berinteraksi, bekerjasama melalui sukan. Kalau kat peringkat lebih tinggi, universiti ke, antara negeri ke? Ada juga. Kat universiti ada Majlis Sukan Universiti Malaysia, MASUM, sejak 1974. Dan yang paling popular, Sukan Malaysia atau SUKMA. SUKMA ni diadakan setiap 2 tahun sejak 1988. Dia bukan sekadar pertandingan tau, tapi jadi macam jambatan integrasi antara negeri-negeri. Acara antarabangsa macam Letur Delangkawi atau MotoGP tu pun ada kesan juga kan? Ya, betul tu. Bila kita berjaya anjurkan acara besar macam tu,
Ia bukan saja tunjuk kemampuan negara kita, tapi secara tak langsung, dia bangkitkan rasa bangga. Semangat kebersamaan tu. Semua rakyat Malaysia, tak kira bangsa atau agama, menyokong sebagai satu suara. Itu kesan dia. Memang kuat penanganan sukan ni. Okey, kita dah lihat macam-macam usaha. Pendidikan, bahasa, budaya, sukan. Sekarang mari kita bincangkan bab 7.6. Rukun negara. Ini macam kompas ideologi negara kita kan? Tepat sekali. Rukun negara ni bukan lahir dalam vacuum. Ia diisytiharkan pada 31 Ogos 1970, setahun lebih selepas peristiwa hitam 13 Mei 1969. Ia adalah respons kepada tragedi itu. Jadi ia lahir dari satu keperluan mendesak untuk cari formula perpaduan yang lebih kukuh lah ya. Betul. Selepas 13 Mei, pemimpin negara sedar kita perlukan satu set prinsip, satu ideologi kebangsaan sebagai panduan untuk semua rakyat Malaysia untuk pastikan negara kita kekal bersatu padu dan stabil. Dan terhasillah 5 prinsip rukun negara tu. Boleh kita sebutkan semula? Tentu, 5 prinsip utama tu ialah: pertama, kepercayaan kepada Tuhan. Kedua, kesetiaan kepada raja dan negara. Ketiga, keluhuran perlembagaan. Keempat, kedaulatan undang-undang. Dan kelima, kesopanan dan kesusilaan. 5 prinsip ni nampak macam ringkas, tapi makna dia mendalam kan? Sangat mendalam. Setiap satu tu ada rasional dan kepentingannya. Contohnya, kepercayaan kepada Tuhan tu jadi asas kerohanian masyarakat kita yang pelbagai agama. Kesetiaan kepada raja dan negara tu simbol penyatuan kita. Keluhuran perlembagaan dan kedaulatan undang-undang tu pula tunjang sistem demokrasi berparlimen dan raja berperlembagaan kita. Dan yang terakhir, kesopanan dan kesusilaan tu macam panduan adab pergaulan harian kita. Ya, ia penting untuk jamin hubungan harmoni dalam masyarakat majmuk macam kita ni. Hormat menghormati, berbudi bahasa, perkara asas tapi sangat penting. Di sebalik 5 prinsip ni, rukun negara ada matlamat yang lebih besar kan? Apa dia? Ada 5 matlabat utama rukun negara. Pertama, nak capai perpaduan yang lebih erat dalam kalangan seluruh masyarakat. Kedua, nak pelihara satu cara hidup demokratik. Ketiga, nak cipta satu masyarakat yang adil di mana kemakmuran negara dapat dinikmati bersama secara adil dan saksama. Lagi 2. Keempat, nak jamin satu cara hidup yang liberal terhadap tradisi-tradisi kebudayaan yang pelbagai. Dan kelima, nak bina sebuah masyarakat progresif yang akan menggunakan sains dan teknologi moden. Jadi rukun negara ni bukan sekadar untuk dihafal, tapi untuk dihayati dan diamalkan sebagai panduan hidup kita semua. Betul, ia adalah ikrar kita bersama sebagai rakyat Malaysia. Jadi kalau kita lihat balik keseluruhan bab 7 ni, memang jelaslah betapa banyak usaha yang dah dibuat dan masih terus dibuat untuk bina sebuah negara bangsa Malaysia yang bersatu padu dan sejahtera. Ya, ia satu proses yang kompleks, melibatkan banyak aspek sejarah, politik, ekonomi, sosial, pendidikan, bahasa, budaya, sampailah ke ideologi negara. Semuanya saling berkait rapat. Dan perjalanan ni, ia bukan kerja kerajaan semata-mata kan? Ia tanggungjawab kita bersama sebagai rakyat Malaysia. Memerlukan penghayatan kita semua terhadap prinsip-prinsip asas negara kita. Setuju sangat. Perpaduan tu bukan sesuatu yang statik. Ia perlu sentiasa dipupuk dan dijaga oleh setiap generasi. Betul tu. Baiklah, itu saja perkongsian kita untuk kali ini. Semoga bermanfaat. Jumpa lagi dalam perkongsian seterusnya.
Selamat datang ke sesi kita hari ini. Kita akan mendalami sejarah tingkatan 5 khususnya bab 8, Membina Kemakmuran Negara. Fokus kita kali ini ialah pada 2 dasar penting iaitu Dasar Ekonomi Baru atau DEB dan Dasar Pembangunan Nasional DPN. Ya, betul tu. Kedua-dua dasar ni, DEB dan DPN, merupakan usaha bersepadu kerajaan tau. Tujuannya nak rapatkan jurang ekonomi antara kaum, antara wilayah dan juga nak pacu pembangunan negara lepas kita merdeka. Satu usaha besar lah kiranya. Okey, menarik. Sekarang mari kita bincangkan bab 8.1. Boleh kita mulakan dengan latar belakang DEB ni? Kenapa ia dilancarkan? Apa matlamat utama dia? DEB ni dilancarkan tahun 1970 kan? Ia sebenarnya tindak balas kepada cabaran sosio-ekonomi masa tu. Terutamanya isu ketidakseimbangan ekonomi yang agak ketara. Jadi, matlamat utamanya sangat jelas. Nak capai perpaduan negara. Tapi caranya melalui pengagihan ekonomi yang lebih adil. Jadi, bukan semata-mata ekonomi, tapi ada sasaran perpaduan yang kuat kat situ. Kiranya ada 2 objektif utama lah kan? Tepat. Yang pertama, nak basmi kemiskinan. Tak kira kaum. Caranya dengan tambah pendapatan dan buka lebih banyak peluang pekerjaan untuk semua. Yang kedua, ni yang agak unik sikit. Menyusun semula masyarakat. Tujuannya nak kurangkan dan kalau boleh hapuskan terus pengenalan kaum ikut fungsi ekonomi atau lokasi. Macam nak robohkan tembok ekonomi antara kaum tu lah. Itu cita-cita yang sangat tinggi tu. Sekarang mari kita bincangkan bab 8.2. Macam mana DEB ni dilaksanakan untuk capai matlamat-matlamat tadi? Pelaksanaannya memang menyeluruh. Untuk naikkan taraf hidup rakyat, terutamanya kat luar bandar, fokusnya pada golongan miskin. Macam petani, nelayan, ada macam-macam usaha. Rancangan buku hijau, pembangunan tanah oleh Felda yang kita semua kenal tu, bantuan pertanian bagi peralatan, benih, baja. Lepas tu ada kemudahan kredit, bantuan pemasaran, gerakan koperasi pun diteruskan. Banyaklah pendekatannya. Itu untuk luar bandar. Kalau kat bandar pula macam mana? Fokusnya lain sikit agaknya. Ya, kat bandar isunya lebih kepada pendapatan rendah dan masalah perumahan. Jadi kerajaan tumpu pada pembangunan industri dan perniagaan untuk cipta kerja. Lepas tu, sediakan kemudahan asas yang lebih baik, pendidikan, air bersih, elektrik, jalan raya. Ada juga bantuan sosial, macam buku teks percuma, rumah kos rendah, kira pakej lengkap lah. Pasal Felda tadi kan, penubuhan bandar baru macam bandar Tun Abdul Razak kat Segitiga Jangka tu memang nampak skala besar projek pembangunan tanah ni ya. Betul. Itu contoh fizikal yang jelas sangat. Transformasi besar tu. Selain tu, satu lagi aspek penting di EB ialah pemilikan modal saham Bumiputera. Kat sinilah kita nampak penubuhan permodalan Nasional Berhad, PNB, tahun 1978. Lepas tu keluar skim Amanah Saham Nasional, ASN, dan Amanah Saham Bumiputera, ASB. Ini cara nak bagi lebih ramai Bumiputera peluang untuk memiliki sikit syarikat-syarikat besar. Tapi pada masa sama, Amanah Saham Malaysia, ASM, dibuka juga untuk bukan Bumiputera. Macam mana pula dengan sokongan untuk perniagaan kecil, industri kecil dan sederhana, IKS tu? IKS pun penting, tak dilupakan. Perusahaan macam Best Formco, Ramli Food Processing yang popular sekarang ni antara contoh yang dapat sokongan awal dulu. Bantuan datang dari agensi macam Pernas, Agrobank, Amanah Ikhtiar Malaysia bagi pinjaman, bimbingan. Ini penting untuk jana pendapatan, terutamanya kat kawasan luar bandar. Okey, jelas gambaran pasal DEB tu. Sekarang mari kita bincangkan bab 8.3. Lepas DEB tamat tempoh, DPN pula diperkenalkan pada 1991. Apa tujuan DPN ni pula? DPN ni dilancarkan oleh Tun Dr. Mahathir masa tu dilihat sebagai kesinambungan DEB. Ia untuk tempoh 1991 hingga 2000 bawah rangka rancangan jangka panjang kedua atau RRGP2. Tujuannya bukan sahaja nak kukuhkan apa yang DEB dah capai, tapi juga jadi macam landasan ke arah wawasan 2020. Ingat lagi kan wawasan 2020? Ingat cita-cita besar tu. Jadi matlamat teras DPN ni masih sama ke? Perpaduan melalui pengagihan kekayaan? Ya, matlamat perpaduan tu kekal jadi tulang belakang. Cuma DPN ni ada penekanan baru sikit.
Lebih kepada pembangunan seimbang. Maksudnya, seimbang bukan saja antara kaum, tapi juga antara negeri maju dengan yang kurang maju. Antara bandar dengan luar bandar. Lebih menyeluruhlah pendekatannya. Okey, faham? Bab 8.4 kata DPN teruskan strategi asas DEB. Mungkin kita boleh mula dengan fokus utama DPN pasal pembasmian kemiskinan. Apa yang ditekankan? Ini tekankan, DPN memang terus fokus basmi kemiskinan. Khususnya kemiskinan tegar. Walaupun untuk semua kaum, tapi ada perhatian khusus juga untuk Bumiputera lah cara dia. Macam biasa, sambung bagi bantuan, subsidi, sokongan pada petani padi, nelayan, nak tingkatkan hasil mereka. Tapi yang menarik juga, penekanan lebih pada pembangunan modal insan, pasal latihan kemahiran untuk orang muda, kan, melalui agensi macam Giat Mara, ILP, Institut Latihan Perindustrian tu. Oh, Giat Mara dan ILP. Ya, tujuannya jelas, nak bagi diorang kemahiran supaya boleh dapat kerja gaji tinggi sikit. Faham. Itu dari sudut kemiskinan. Kalau pasal penyusunan semula masyarakat pula, ini bunyi macam satu benda yang besar, kompleks sikit. Ya, betul. Ia memang tonggak penting. Dalam kedua-dua dasar tu pun, bab 8.4 ni, dia cerita langkah ni dibuat berterusan. Tujuannya nak bentuk Masyarakat Perdagangan dan Perindustrian Bumiputera, MPPB. MPPB, ya? MPPB. Ini selaras dengan perkara 153 Perlembagaan Persekutuan pasal kedudukan istimewa tu. Matlamat MPPB ni nak tingkatkan penyertaan Bumiputera secara aktif lah dalam sektor ekonomi moden. Macam pembuatan, perkhidmatan, bukan kerja biasa je, tapi sampai tahap pengurusan, pemilikan. Semua tersebut cara-cara dia. Latihan pengurusan harta, etika bisnes, kontrak kerajaan, kuota, lesen, galakkan usaha sama Bumiputera dan bukan Bumiputera pun ada. Usaha sama tu menarik. Kan? Lepas tu, pendedahan teknologi baru, pasaran antarabangsa, semua itulah. Matlamat besar dia, nak bagi corak tenaga kerja kita cerminkan komposisi kaum Malaysia. Okey, jelas. Selain masyarakat, ada juga sebut pasal penyusunan semula modal saham. Apa pula cerita yang ni? Ya, yang ni DPN sambung matlamat DEB. Nak capai sekurang-kurangnya 30% pemilikan modal saham korporat oleh Bumiputera. Kalau kita tengok cara pelaksanaan dia, kita banyak guna program penswastaan. Penswastaan syarikat kerajaan? Betul. Pindah milik syarikat kerajaan ke swasta. Dalam proses tu, sebahagian saham syarikat yang diswastakan tu dia peruntukkan untuk Bumiputera. Atau institusi amanah macam MARA, Pernas, PKN. Peluang untuk bukan Bumiputera turut serta dalam projek penswastaan ni pun ada disediakan. Baik, itu strategi-strategi dalam bab 8.4. Sekarang kita beralih ke bab 8.5, pasal pencapaian. Dari segi sosial, apa perubahan paling besar hasil DEB dan DPN ni? Pencapaian sosial dia memang agak ketara. Yang paling jelas sekali, penurunan kadar kemiskinan. Dari 49.3% tahun 1970, turun jadi 17.1% tahun 1990. Hujung DEB tu. Banyak tu penurunannya. Memang banyak. Lepas tu bawah DPN, turun lagi jadi 7.2% tahun 2000. Selari dengan tu, kualiti hidup rakyat pun naik. Nampak dari segi akses kesihatan, pendidikan, pemilikan barang asas macam TV, peti ais. Infrastruktur asas pun bertambah baik. Air bersih, elektrik, hospital, klinik desa. Lagi satu, munculnya golongan pertengahan. Golongan pertengahan, ya? Tokoh korporat Bumiputera. Pendidikan pun maju pesat. Banyak universiti, kolej sekolah baru. Kerajaan dan swasta. Akhir sekali, pengangkutan dan perhubungan. Lebuh raya, lapangan terbang. Semua ni hubungkan wilayah, pacu pertumbuhan bandar baru macam Bandar Tun Abdul Razak kat Jengkar. Nampak banyak kesan sosial yang positif, ya. Tadi ada sebut pasal peluang kerja, pertumbuhan bandar. Jadi, impak dari sudut ekonomi pula macam mana? Dari segi ekonomi, sumber ni highlight macam mana DEB dan DPN dorong perkembangan industri dan perdagangan. Ada peralihan sikit. Daripada industri pasang-pasang, kita ke industri lebih berat, teknologi tinggi. Terutama start tahun 80-an. Haikom main peranan kat sini. Ya, Haikom, Perbadanan Industri Berat Malaysia tu, ditubuhkan 1980. Di banyak pacu benda ni, kita nampak juga banyak kawasan industri baru muncul, estet perindustrian, zon perdagangan bebas, taman teknologi, macam Kulim High Tech Park.
Kulim high-tech tu contoh yang bagus. Betul. Dan semestinya industri automotif nasional kita. Tak boleh lupa tu. Proton tahun 1983, lepas tu Pro 2 1993. Modinas untuk motor pun ada. Semua ni bantu pelbagaikan ekonomi negara lah. Jadi memang jelaslah, DEB dan DPN ni, walau apapun perbahasan tentangnya, dah letakkan asas yang kukuh untuk transformasi sosioekonomi Malaysia. Struktur masyarakat dan ekonomi negara kita hari ini banyak terbentuk hasil legasi dasar-dasar ni. Kesannya masih kita rasa sampai sekarang. Terima kasih banyak atas perkongsian yang sangat mendalam dan jelas ni. Sangat bermanfaat untuk kita semua faham perjalanan negara kita. Jumpa lagi. Selamat datang semua ke sesi kupasan kita. Hari ni fokus kita pada bab 9, Dasar Luar Malaysia. Kita akan cuba faham macam mana Malaysia bina hubungan antarabangsa, apa asas-asas dasar luarnya dan juga penglibatan kita dalam pertubuhan-pertubuhan dunia yang penting. Jom kita mulakan. Sekarang mari kita bincangkan bab 9.1. Jadi kalau kita tengok sejarahnya sebelum merdeka, hal ehwal luar negara kita ni bawah British lah. Kan? Lepas tu bila dah merdeka zaman Tunku Abdul Rahman, dasar kita tu lebih kepada pro-barat, anti-komunis. Tapi kemudian bila Tun Abdul Razak ambil alih, ada perubahan sikit. Dia mula sesuaikan dasar tu jadi lebih, macam mana nak cakap, lebih tak memihak. Mula jalin hubungan, tak kira ideologi. Ikan kedaulatan kita, kepentingan kita, orang hormat kat luar sana. Dasar luar ni jadi macam alat utamalah untuk capai matlamat tu. Malah, kalau kita tengok sejarah lama sikit, zaman Kesultanan Melayu Melaka pun dah tunjuk hubungan luar ni penting untuk negara jadi maju dan selamat. Jadi, ia bukan benda baru sebenarnya. Cuma konteks dia dah moden lah. Sekarang mari kita bincangkan bab 9.2. Okey, jadi apa matlamat utama dasar luar kita ni? Secara asasnya, mestilah nak jaga keselamatan negara, pelihara kepentingan kita kat peringkat antarabangsa. Kan? Ini termasuklah politik, ekonomi, sosial, semua aspek. Sebab itulah Kementerian Luar Negeri ditubuhkan tahun 1956 yang sekarang kita panggil Wisma Putra tu. Itu institusi penting dia. Ya, betul. Dan penggubalan dasar luar ni, dia tak datang macam tu je. Ada banyak faktor yang pengaruh dia. Pertama, ikatan sejarah. Kita ada hubungan lama dengan negara Commonwealth, dengan jiran-jiran serentau macam Indonesia, Thailand. Itu semua diambil kira. Lepas tu, keperluan negara sendiri. Kita nak jaga kedaulatan, nak majukan ekonomi. Jadi dasar luar kena selari dengan keperluan ni. Kemudian, kepimpinan pun main peranan.
Visi pemimpin masa tu macam Tunku, Tun Razak, Tun Hussein On, Dr. Mahathir, semua ada pengaruh cara kita berhubung dengan dunia. Dan akhir sekali, persekitaran luar. Maksudnya, apa yang jadi kat dunia masa tu? Contoh paling jelas, Perang Dingin antara Amerika dengan Soviet Union dulu. Itu banyak bentuk dasar luar kita masa awal-awal. Sekarang mari kita bincangkan bab 9.3. Bercakap pasal peringkat antarabangsa, Malaysia ni memang aktif dalam Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, PBB. Bukan sekadar jadi ahli biasa je. Kita banyak terlibat dalam misi pengaman PBB. Contohnya dulu kat Kongo, kita hantar tentera bawah bendera PBB. Misi UNOC kan? Lepas tu ada Namibia, UNTAG, Somalia, UNOSOM2, Bosnia, UNPRFO, Lubnan, UIFIL, Timor Leste, Interfaith, UNTAT, banyak lagi lah. Termasuk juga misi pemerhati kat negara-negara yang ada konflik. Ya, penglibatan kita dalam misi pengaman ni memang signifikan. Sejak tahun 1960 lagi, di Kongo tu, itu kira macam ujian awal lah untuk negara kita di pentas dunia. Sumbangan ni bukan saja tolong usaha PBB jaga keamanan dunia, tapi ia juga angkat nama baik Malaysia. Tunjuk yang kita ni komited dengan undang-undang antarabangsa, sanggup hantar anggota keselamatan kita untuk bantu damaikan pihak yang bergaduh. Ia juga bagi pengalaman yang sangat berharga kepada anggota tentera dan polis kita dalam operasi antarabangsa. Sekarang mari kita bincangkan bab 9.4. Malaysia dalam Commonwealth. Ini sebab sejarah kita dengan British kan? Betul. Sebagai bekas tanah jajahan, memang logik kita sertai Commonwealth. Banyak faedah juga. Dulu ada rancangan Colombo sejak 1951. Rancangan Colombo tu untuk apa? Ia banyak bantu pembangunan ekonomi dan sosial, terutamanya pendidikan dan teknikal. Selain tu, ada kerjasama pertahanan, kemudahan perdagangan antara negara anggota. Ada peristiwa penting dalam Commonwealth yang melibatkan Malaysia? Ada. Kita pernah jadi tuan rumah mesyuarat ketua-ketua kerajaan Commonwealth, CIOJAM, tahun 1989. Itu satu pengiktirafan besar lah. Nampak banyak kerjasama awal, tapi mesti ada cabaran juga kan? Sekarang mari kita bincangkan bab 9.5. Cabaran mengukuhkan dasar luar. Apa cabaran utama lepas tahun 70-an? Memang ada. Politik antarabangsa masa tu rumit. Kita pilih dasar berkecuali, lepas tu Tun Razak buat lawatan ke China tahun 1974, jalin hubungan diplomatik. Itu langkah besar masa tu. Kat rantau kita pula, Ada isu ketidakstabilan kat Indochina, lepas tu masalah pelarian Vietnam yang masuk ke negara kita, keselamatan pun jadi isu. macam mana kita tangani isu keselamatan dan ekonomi? Perjanjian Pertahanan Lama, MDA, diganti dengan FPDA, Perjanjian Pertahanan 5 Negara tahun 1971. Kita juga ada kerjasama pertahanan dalam ASEAN, Perjanjian Sempadan dengan Thailand. Ekonomi pula, negara maju dominasi harga barang komoditi. Jadi kita buat apa? Kita masuk ITC, GATT. Lepas tu, kita tubuhkan Petronas tahun 1974 untuk kawal sumber minyak negara. Pentingnya kerjasama serantau ni. Jadi sekarang, mari kita bincangkan bab 9.6. Malaysia dalam Persatuan Negara-Negara Asia Tenggara ASEAN. Yeah. ASEAN ni ditubuhkan 1967 selepas ada percubaan awal macam ASA dan Mapilindo. Malaysia memang main peranan penting. Contohnya? Macam pengisytiharan ZOFAN, Zon Aman, Bebas dan Berkecuali tahun 1971. ASEAN ni platform utama kita selesaikan isu serantau macam konflik Vietnam, Kemboja dulu. Selain politik, kerjasama lain. Ekonomi? Sosial? Ada. Ekonomi ada. Projek Industri ASEAN, AIP, skim keutamaan perdagangan, sosial budaya pun aktif. Ada CMU Rexam kat Pulau Pinang tu, pusat pendidikan serantau. Ada festival kebudayaan, sukan C lagi. Sekarang mari kita bincangkan bab 9.7. Okey, selain ASEAN, ada lagi satu kumpulan penting yang Malaysia sertai, iaitu NAM, Pergerakan Negara-Negara Tanpa Pihak. Macam kita cakap tadi, awal merdeka kita pro-barat. Tapi lepas tu, terutama bawah Tun Razak, kita pilih jalan berkecuali. Jadi penyertaan dalam NAM ni selari dengan perubahan dasar tu lah kan? Kita masuk secara rasmi tahun 1970. Betul. Dasar berkecuali atau tidak memihak tu jadi teras baru dasar luar kita. Menyertai NAM tu langkah logik lah. Ia buka pintu untuk Malaysia jalin hubungan yang lebih luas, terutama dengan negara-negara membangun lain ke Asia, Afrika, Amerika Latin.
Dalam NAM, kita dapat bersama-sama suarakan pendirian bebas dari tekanan Blok Barat atau Blok Timur masa Perang Dingin tu. Kita perjuangkan prinsip hormat kedaulatan negara lain, tak campur tangan hal ehwal dalaman negara lain. Malaysia pun agak aktif dalam NAM. Kita pernah jadi tuan rumah sidang Kemuncak NAM tahun 2003 kat Kuala Lumpur. Kita juga selalu guna platform NAM ni untuk bangkitkan isu-isu penting macam nasib Palestin, isu apartheid dulu. Ya, menjadi tuan rumah tu satu pengiktirafan besar kepada peranan Malaysia dalam NAM. Keanggotaan dalam NAM ni memang penting untuk tegaskan pendirian bebas dan berkecuali Malaysia di pentas dunia. Sekarang mari kita bincangkan bab 9.8. Akhir sekali, kita tengok penglibatan Malaysia dalam Pertubuhan Kerjasama Islam, OIC. OIC ini ditubuhkan tahun 1969. Tujuannya nak jaga kepentingan umat Islam sedunia. Dan yang menariknya, Setiausaha Agung pertama OIC ialah Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj, Perdana Menteri pertama kita. Itu menunjukkan peranan awal Malaysia dalam OIC ini. Tepat sekali. Pelantikan Tunku tu satu penghormatan besar dan menunjukkan keyakinan negara-negara Islam lain terhadap Malaysia. Sejak tu, Malaysia terus main peranan penting dalam OIC. Kita bukan saja terlibat dalam isu-isu politik yang melibatkan negara Islam, contohnya macam isu Palestin yang sentiasa jadi keutamaan atau usaha damaikan konflik Iran-Iraq dulu. Tapi sumbangan kita lebih luas lagi kan? Contohnya dalam bidang pendidikan, kita tubuhkan Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, UIAM. Itu antara contoh sumbangan kita. Dari segi ekonomi pula, Malaysia menyokong kuat Bank Pembangunan Islam, ISDB, yang bantu pembangunan ekonomi negara-negara anggota OIC. Ya, penglibatan dalam OIC ini tunjukkan komitmen Malaysia terhadap solidariti ummah. Ia jadi platform untuk kita bekerjasama dengan negara-negara Islam lain dalam pelbagai isu global. Bukan setakat politik, tapi juga ekonomi, sosial, pendidikan. Semuanya berkait dengan kepentingan bersama umat Islam. Jadi kalau kita simpulkan perbincangan kita hari ni, nampak jelaslah yang dasar luar Malaysia ni bersifat dinamik, sentiasa berubah ikut keadaan dan juga pragmatik, maksudnya praktikal. Sejak merdeka, Malaysia tak henti-henti usaha nak kukuhkan kedudukan kat peringkat antarabangsa. Caranya melalui hubungan dua hala dengan negara lain dan juga penglibatan aktif dalam macam-macam pertubuhan. PBB, Commonwealth, ASEAN, NAM, OIC, semua ni platform yang Malaysia gunakan. Tujuannya tetap sama, jaga kedaulatan negara, majukan ekonomi dan pada masa yang sama cuba sumbang kepada keamanan dan kestabilan dunia. Betul tu. Dasar luar kita ni sebenarnya cerminan macam mana sebuah negara yang tak sebesar mana macam Malaysia tapi mampu main peranan yang signifikan di pentas dunia. Kuncinya pada diplomasi yang bijak, pendekatan yang pragmatik dan penglibatan yang aktif. Ia bukan sekadar kita respon kepada apa yang jadi kat luar, tapi kita juga cuba secara proaktif untuk bentuk persekitaran antarabangsa dan serantau yang lebih baik, yang kondusif untuk kepentingan kita dan juga jiran-jiran kita. Satu rumusan yang baik. Terima kasih atas perkongsian pandangan tadi. Jumpa lagi dalam sesi kupasan seterusnya.
Selamat datang semua ke perbincangan kita. Okey, hari ini kita dah sampai ke penghujung siri kita, iaitu bab 10, kecemerlangan Malaysia di persada dunia. Ya, betul tu. Kita akan sama-sama lihatlah bagaimana Malaysia mengemudi pelbagai isu antarabangsa. Ada isu sempadan, ada usaha kemanusiaan, kelestarian global. Kiranya skop dia luas juga bab ni. Betul. Bab ni memang menarik sebab ia tunjukkan macam mana negara kita, Malaysia, berinteraksi dengan isu-isu global yang ada kalanya agak kompleks. Kompleks, ya. Bukan setakat dasar luar aja, tapi kita nampak juga kebijaksanaan diplomasi, lepas tu keprihatinan rakyat kita sendiri, semangat sukarelawan. Kita akan sentuh 5 aspek utamalah dari bab ni. Okey, Chun. Sekarang mari kita bincangkan bab 10.1, Malaysia dalam isu global contemporary. Baik, kita mula dengan cabaran yang paling dekat dengan kita, iaitu isu sempadan, pertindihan wilayah. Contoh yang paling kita ingat mestilah tuntutan bertindih Pulau Batu Putih dengan Singapura tu. Yang tu memang hangat dulu kan? Kes ni kan dibawa sampai ke Mahkamah Keadilan Antarabangsa, ICJ. Dan pada tahun 2008, Mahkamah putuskan hak kedaulatan pulau tu milik Singapura. Jadi kita terima keputusan tu. Ya, keputusan ni penting sebab ia tunjukkan komitmen Malaysia untuk selesaikan pertikaian cara aman ikut undang-undang antarabangsa. Faham. Tapi isu sempadan bukan dengan Singapura je kan? Macam Kepulauan Spratly tu di Laut Cina Selatan. Rasanya lagi rumit. Tepat sekali. Spratly ni, dia punya tuntutan bertindih tu melibatkan bukan saja Malaysia. Tapi ada China, Vietnam, Brunei, Filipina pun ada. Ramailah. Kenapa penting sangat pulau-pulau kecil tu? Sebab dia bukan sekadar isu wilayah, tapi ia melibatkan laluan perkapalan yang strategik dan juga potensi sumber asli macam minyak dan gas. Malaysia sendiri dah tegaskan tuntutan kita ke atas sebaharian kepulauan tu sejak tahun 1979 lagi. Jadi nak urus isu macam ni memang perlukan diplomasi yang sangat berhati-hati. Okey, kita beralih sikit dari geopolitik ke ekonomi pula. Isu kempen anti minyak sawit selalu kita dengar ni, terutamanya dari negara barat. Macam mana Malaysia handle benda ni? Ikut perbincangan dalam bab ni. Ya, kempen ni selalunya ada kaitan dengan persaingan minyak sayuran lain dan juga isu alam sekitar lah. Kononnya penanaman sawit tak lestari. Jadi apa respons kita? Malaysia tak duduk diam. Kita lawan balik dengan fakta dan tindakan. Kita promosikan kelestarian industri sawit kita melalui skim pensijilan. Dulu sukarela, sekarang dah wajib. Minyak sawit mampan Malaysia atau MSPO. MSPO tu ya. Ini bukan setakat nak jawab kritikan je, tapi langkah strategik untuk tunjuk kita ada standard, kita serius pasal kelestarian. Kita juga tekankan amalan pertanian baik, GAP. Selain ekonomi, bab ni ada sentuh isu sosial rentas sempadan, pemerdagangan orang, penyakit berjangkit. Ini pun isu global yang kita hadapi juga kan? Betul. Malaysia ni kadang-kadang dilihat sebagai negara transit untuk sindiket pemerdagangan orang. Jadi untuk lawan jenayah ni, kita ada Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran, ATPSOM 2007. Akta tu bantu macam mana? Akta ni bagi kuasa lebih sikit pada pihak berkuasa untuk bertindak. Lepas tu, pasal kesihatan pula macam HIV AIDS. Malaysia kerjasama rapat dengan WHO, Pertubuhan Kesihatan Sedunia. Kita ada lancarkan Plan Strategik Kebangsaan Mengakhiri AIDS, NSPEA nama dia. Target dia nak tamatkan wabak ni menjelang 2030. Okey, banyak isu global contemporary tu. Sekarang mari kita bincangkan bab 10.2, peranan Malaysia dalam hubungan ekonomi antarabangsa. Dalam ekonomi, Malaysia ni konsistenlah amalkan dasar ekonomi terbuka. Kita sentiasa cari jalan nak luaskan pasaran antarabangsa kita. Satu inisiatif penting peringkat serantau ialah AFTA, Kawasan Perdagangan Bebas ASEAN. AFTA ni dah lama kan? Sejak bila ya? Sejak 1992 lagi. Tujuan dia jelas nak jadikan ASEAN ni satu blok pengeluaran yang kompetitif. Jadi boleh tarik pelaburan asing dan pada masa sama galakkan perdagangan antara negara anggota ASEAN sendiri. Okey, itu AFTA untuk dalam ASEAN. Kalau hubungan ekonomi kita dengan negara luar rantau ni pula macam mana? Penting juga kan untuk kita faham jaringan ekonomi kita? Memang penting. Malaysia aktif dalam forum antarabangsa. Contohnya APEC, Kerjasama Ekonomi Asia Pasifik.
Forum ni hubungkan kita dengan ekonomi-ekonomi besar dunia. Selain tu, ada juga kerjasama segitiga pertumbuhan. Segitiga pertumbuhan. Macam mana tu? Contohnya, Sijori, Singapura, Johor, Riau. Satu lagi IMTGT, Indonesia, Malaysia, Thailand. Konsep dia, kita bangunkan ekonomi bersama-sama kat kawasan sempadan negara jiran, guna kelebihan masing-masing. Menarik konsep tu. Kita tak boleh lupa juga pasal krisis kewangan Asia 1997-1998. Zaman tu memang mencabar betul. Ada sentuh tak dalam bab ni pasal pendekatan unik Malaysia masa tu? Ada. Ini satu momen penting dalam sejarah ekonomi kita. Masa tu, banyak negara ikut nasihat IMF, tabung kewangan antarabangsa. Tapi Malaysia, kita pilih jalan sendiri. Langkah paling orang ingat. Mestilah menambat kadar pertukaran ringgit kita pada dolar Amerika. RM3.80 untuk $1 AS. Masa tu memang kontroversi sikit kat peringkat antarabangsa. Tapi langkah tu terbukti berjaya stabilkan balik ekonomi kita. Selain tambatan ringgit, Kita juga terus bangunkan sistem keuangan Islam. Dan sekarang ni, sistem keuangan Islam Malaysia dah diiktiraf dunia. Penubuhan INCEF pada 2006, Pusat Antarabangsa Pendidikan Keuangan Islam tu kira bukti komitmen kita lah. okey, jelas pasal ekonomi. Sekarang mari kita bincangkan bab 10.3. Pelibatan rakyat dalam isu kemanusiaan dan keamanan. Bahagian ni saya suka sebab dia tunjuk peranan orang biasa. Rakyat macam kita, bukan kerajaan je. Betul tu. Kat sini kita nampak semangat kesukarelawanan, keprihatinan rakyat Malaysia. Isu Palestin contohnya. Isu ni sentiasa dekat di hati ramai rakyat Malaysia kan? Ya, betul. Banyak NGO kita aktif. Macam Aman Palestin, MAPIM, Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia, Muslim Camp Malaysia, Cinta Gaza Malaysia, CGM. Semua ni gigih kumpul dana, hantar bantuan kemanusiaan terus ke sana. Selain isu Palestin yang memang berterusan, respons rakyat kita masa bencana alam pun cepat kan? Memang pantas. Contoh paling jelas, lepas tragedi tsunami 2004 yang landa Aceh kat Indonesia dan Sri Lanka. Oh ya? Masa tu memang teruk kan? Sangat teruk. Tapi rakyat Malaysia melalui NGO macam Mercy Malaysia, ABIM, Angkatan Belia Islam Malaysia, Yayasan Restu, antara yang paling awal sampai kat sana. Mereka bukan setakat bagi ubat makanan je tau. Apa lagi diorang buat? Dorang terlibat juga bina semula sekolah, rumah anak yatim. Ini betul-betul tunjuk semangat solidariti dan keprihatinan rakyat kita yang tinggi. Hebat semangat tu. Okey, seterusnya, mari kita bincangkan bab 10.4. Usaha mengekalkan kelestarian global. Pasal alam sekitar pula. Komitmen Malaysia kat peringkat global ni bukan benda baru sebenarnya. Satu bukti awal yang penting ialah Deklarasi Langkawi. Deklarasi Langkawi. Masa bila tu? Masa mesyuarat Ketua-Ketua Kerajaan Commonwealth CHOGM kat Langkawi tahun 1989. Deklarasi ni fokus pada isu-isu alam sekitar yang kritikal masa tu dan relevan sampai sekarang. Macam kesan rumah hijau, biodiversiti yang makin pupus, pentingnya urus hutan secara lestari. Okey, yang tu pasal dasar. Ada satu lagi yang menarik tapi rasanya tak ramai tahu. Pasal penglibatan Malaysia dalam penyelidikan ke Antartika. Apa kita buat kat benua sejuk tu? Ini menarik. Malaysia pandang Antartika ni sebagai warisan sejagat. Maksudnya tanggungjawab bersama untuk jaga. Jadi sejak 1999 lagi, kita dah mula terlibat aktif dalam penyelidikan saintifik kat sana. Penyelidikan pasal apa? Selalunya berkaitan perubahan iklim, kajian alam sekitar. Untuk sokong usaha ni secara berterusan, kita tubuhkan Yayasan Penyelidikan Antartika Sultan Mizan, YPASM. Ini tunjuk komitmen jangka panjang kita lah dalam menyumbang kepada sains global. Okey, faham. Sekarang, mari kita bincangkan bab 10.5. Wawasan Malaysia menuju masa hadapan. Ini bahagian terakhir bab ni. Ya, wawasan masa depan Malaysia ni banyak berkait rapat dengan ASEAN, terutamanya dengan penubuhan komuniti ASEAN pada 2015. Komuniti ASEAN tu apa sebenarnya? Dia macam satu kerangka kerjasama yang lebih mendalam. Ada 3 tiang utama atau tonggak: politik, keselamatan, ekonomi dan sosio-budaya. Tujuan besar dia nak eratkan lagi integrasi serantau supaya rantau kita ni aman, stabil dan makmur bersama.
Selain integrasi ASEAN yang luas tu, ada tak isu-isu spesifik lain yang Malaysia fokuskan untuk masa depan, terutamanya dalam konteks rantau? Ada keselamatan makanan. Contohnya, itu sangat kritikal. Malaysia kerjasama dalam ASEAN untuk wujudkan simpanan beras kecemasan ASEAN. Kiranya macam buffer stock lah kalau ada krisis bekalan. Macam persediaan lah ya. Betul. Lepas tu, isu alam sekitar rentas sempadan, macam jerebu. Itu pun kita tangani secara bersama melalui perjanjian ASEAN mengenai pencemaran jerebu merentah sempadan. Baguslah ada kerjasama macam tu. Kalau dari segi keselamatan yang lebih luas dan hubungan antarabangsa secara umum, apa pendirian Malaysia? Kita secara konsisten sokong Zon Bebas Senjata Nuklear Asia Tenggara, CANFZ. Perjanjian ini ditandatangani tahun 1995 lagi. Kita juga sentiasa aktif dalam pertubuhan antarabangsa macam PBB dan OIC. Aktif tu maksudnya ikut je ke? Tak semestinya. Malaysia ni dikenali juga sebab berani bagi pandangan kritis. Contohnya, pasal isu kuasa veto dalam Majlis Keselamatan PBB tu, kita antara yang lantang bersuara. Dan tentulah, cabaran yang sentiasa ada macam isu hak asasi manusia, pengurusan pendatang asing tanpa izin atau parti, itu semua sentiasa dalam radar kita. Okey, jadi secara keseluruhannya kan, bab 10 ni memang tunjuk betapa luas dan signifikannya penglibatan Malaysia kat peringkat dunia. Daripada uruskan isu sempadan yang rumit, sumbangan ekonomi, kerja kemanusiaan, sampailah ke usaha kelestarian alam. Macam-macam peranan kita mainkan. Sememangnya, ia bagi kita gambaran sebuah negara yang dinamik, sentiasa berusaha nak seimbangkan antara kepentingan negara sendiri dengan tanggungjawab antarabangsa. Ini tunjukkan satu kematangan lah dalam Malaysia mengendalikan hubungan luarnya dalam dunia yang sentiasa berubah-ubah ni. Betul. Terima kasih banyak-banyak kerana sudi mengikuti perbincangan terakhir kita dalam siri ini. Harapnya perkongsian ini bermanfaatlah untuk anda semua dan bagi sedikit perspektif baru tentang kedudukan Malaysia di mata dunia. Perjalanan negara kita di pentas global ini pastinya akan terus berkembang, dibentuk oleh aspirasi kita dan juga realiti antarabangsa yang sentiasa berubah.